Okay, insyaAllah. Semua memang first time nak dengar tajuk ni ke, ataupun ada yang memang dah pernah dengar? Siapa yang dah pernah dengar? Yang belum? So majority dah ke? Yang belum dua. Yang tak angkat tangan tu murabi ke? Dua yang tak pernah dengar. Yang ni dah pernah dengar. Murabi. Oh, okey. Oh, kalau macam tu kita kena buat test lah. Kena buat quiz lah ni. Okey. Yang pernah dengar bila antum dengar? Tahun lepas. Muhimmah. Oh, okey. Maknanya siapa yang join Muhimmah? Maknanya yang tak angkat tangan tu lah yang belum join Muhimmah masa tu. Okey. Okeylah. So kalau macam tu, masa Muhimmah siapa yang sampaikan? Tak ingat penyampai tak penting, yang penting. Okey. Tapi okay. Siapa yang tadi 1 2 ni dah, yang ni dah, yang belakang tu semua belum Yang ni yang mana? Belakang sana murabi kan. Yang lain yang second last ni yang mana, yang peserta? 3 orang. Yang ini dah dengar tadi ke belum? Yang kat tengah ni. Yang ni belum. Yang ni tadi dah ke belum? Tak tahu. Yang depan ni dah tu kan? Ya, saya tanya ni korang semua macam terpinga-pinga je. Alamak. Okey, yang dah ke sebab takut kena tanya ni. Yang dah dengar, apa yang boleh recall? Yang paling impactful ke, paling macam risalah ni lah pasal risalah ni pasal ni, anything? Ni bukan nak tengok nota pun tak apa. Maknanya just nak tahu how far. Dalam dakwah ada proses. Ada peringkat. Okey, interesting. Ni ta'rif takwin tanfiz tu. Ta'rif takwin tanfiz. Okey, lagi. Ni? Tak ingat? Sekejap. Kalau, ingat tak ingat tu satu. Tapi kalau antum ni, kalau datang daurah, ada catat kat mana-mana yang memang boleh di-review balik ke? Dia macam, kalau masa anda awal-awal ikut surah dulu, catat juga, tapi di dalam cebisan-cebisan kertas yang lepas tu letak, tak tahu dia pergi mana lah. Macam tu itu dia ada petanda kalau kita macam tu kan. Dia adalah bagi sikit catat macam, bagus lah catat. Tapi dia jadi macam kita tak intent benda tu kekal. Kemudian bila anda dah start serius sikit tu, anda invest lebih sikit, anda beli buku nota usrah tu yang kulit tebal. Kulit yang satu yang companion, yang ring. Dan yang tebal sikit lah, dia macam, yang ni anda tak suka sebab dia jadi macam ni kan, macam dia nak tutup balik kan, tak payah baca kan. So anda beli yang ring tu dan yang kulit tebal sebab maknanya semua nota anda tu sampai sekarang 10 tahun 20 tahun tu dia tahan lah. So tu indikator kepada diri sendiri sejauh mana kita nak tengok balik ke tak apa yang kita catat lah basically kan. Of course generasi sekarang rasanya ada yang juga catat tak tahulah dalam Notion ke dalam apa-apa tu dan dia filing macam ni kan. So regardless, tapi still there's a way yang kita catat memang ada intention nak refer balik dengan ada yang macam ni just untuk for short term memory ada yang dah jadi murabi? Ada ya? Maknanya yang peserta ni lah. Kalau yang murabi belum yang belum jadi murabi dah bercita-cita jadi murabi? Na'udzubillah. Ada yang dah? Tak, yang saya pun confused Yang belakang ni memang murabiah kepada 02 ke? Oh, okey. Yang lain tu semua peserta lah. Yang peserta ni ada yang dah murabi? Siapa? Seorang. Yang lain kalau yang belum dah berangan atau bercita-cita tu? Ke na'udzubillah, jangan. Na'udzubillah. Tak, sebab biasanya dah bercita-cita tu some elemen sejauh mana cita-cita tu ada, biasanya cara dia mennotakan benda lah sebab dia nak easily refer to balik kan. So those
rasanya setiap orang akan boleh personal check aku di mana dalam perjalanan ni. Alright. Now, so kalau memang tak ingat apa, tak apalah kan. Maknanya dia macam, tapi hopefully masa tu recall balik lah kan. Kalau memang macam tak pernah dengar langsung, itu get interesting lah, kita nak tanya wajah itu kan. Okay, risalah dakwatuna. Masa penyampaian tu dia guna slide ke, dia cakap je ke? Dia guna slide. Okay, dalam risalah ni, ni cara nak menslaidkan ni, anda sebanyak mungkin mengambil ayat-ayat dalam actual risalah lah. Yang anda refer tu ialah risalah ini. Now, Majmu' Rasail, hopefully by now antum familiar dengan Majmu' Rasail ataupun himpunan risalah Al-Banna. Ana suka versi yang ni adalah sebab dia ada Arab Melayu lah. Arab Melayu so ana nak tengok. Actually sebab kadang-kadang some of translation tu dia macam tak berapa best. So anda boleh tengok balik jap Arab ni Al-Banna cakap apa. Right. Dan most of the tajuk ana kekalkan dalam word asal lah. Nama syarab dan kemudian dia punya huraian tu ana ambil translation dia. Alright. Sedikit background. Hassan Banna di Mesir. Ni nak suruh Gemini lah. Gambaran Mesir tahun tu macam mana? Tu yang anda tak tahu betul tak betul kan. Tapi mungkin lah kot. Zaman 40-an dulu Al-Banna lahir 1906. Kemudian kalau siapa yang familiar, 1924 Khalifah Uthmaniyah berakhir secara official. Dia terbubar secara ni masa Mustafa Kamal punya era tu kan. Maksudnya dia umur berapa masa tu? Sebab ni kita nak cuba menjiwai Al-Banna ni di tengah mengalami apa maksudnya. Maknanya masa dia lahir 1906. Kemudian dia berlaku satu benda yang besar di dunia masa tu. Of course kita sekarang ni ada interesting reality, siapa yang hidup sekarang ni ada isu besar juga yang berlaku depan mata kita ialah Gaza tu lah. Yang genocide tu kan. Dia berlaku real time kan. So ketika tu ada satu benda yang besar juga dalam dunia yang berlaku, iaitu Khalifah Uthmaniyah berakhir secara official. Umur dia berapa? 18 So boleh bayang tak? Okay. Kau ni umur berapa? 20 lebih. So maknanya beberapa tahun itu tu, boleh bayangkan ketika tu, kalau kau orang lah, maknanya ni umur student kan? Umur student 18 ni umur baru SPM kan? Asasi, okey. Bayangkan masuk umur asasi, tiba-tiba khalifah, maknanya sebelum tu ada khalifah, lepas tu khalifah terbubar. Kalau kita ni, kita buat apa Macam bila event besar berlaku. Samalah macam kalau kita sekarang tiba-tiba Gaza diserang bertubi-tubi tu kan, ataupun genocide, bom dan semua kan. Kita ada yang buat apa-apa? Turun demo ke, whatever lah, ke kita doa je lah, insyaAllah. Sedih kan? Ada yang turun demo lagi? Kalau ketika tu agaknya dia buat apa? Dia pernah dengar cerita? Kita tak ada, masa tu tak ada background kan? Now, 1928 Ikhwanul Muslimin tertubuh So maknanya 4 tahun lepas tu, of course masa dia jatuh je dia dah cuba macam-macam. Dia jumpa Syekh Azhar, apa nak buat ni, Syekh Azhar pun tak tahu nak buat apa sebenarnya. Lalah dia ambil inisiatif sendiri, bermulalah daripada beberapa orang pada 1928. So umur 24 kan? 18 sampai 4, 24 22. 22. So siapa boleh bayang budak umur 22, budak ke? Umur korang lah, umur korang ni kan? Umur korang ni, umur antum ni, antum tertubuhkan satu gerakan untuk satu visi yang sebesar tu. Siapa yang terbayang, dia start ni umur kita ni. Umur antum lah, bukan mana, umur antum. Ke tak terbayang? Ke antum terbayang, dia masa dah Tok Syekh baru dia buat benda-benda ni? Dia buat ni masa umur antum. Siapa yang baru tahu? Maknanya, sebelum ni, between this, dia jumpa Syekh Azhar. Dia kata, Syekh Azhar, kita sepatutnya buat something umat ni kan. Syekh Azhar pun tak tahu nak buat apa. Siapa yang bayang? Umur sebelum ni, tahun lepas, antum dah jumpa dah rektor kan. Rektor, takkan biar je Gaza tu. Siapa yang terbayang umur macam tu buat macam tu? So, itu yang berlaku So, that's the background. Sebab tu dia ni kalau siapa yang tahu, dia syahid agak awal. Syahid ni muda. Tapi dia dah, maknanya dia masih muda tu, dan sebelum tu dia dah buat benda-benda yang besar sampai apa yang dia cetuskan tu sampai sekarang. Kita masih cakap pasal dia dan gerakan dia. Alright. Dan harapnya cerita ni menyebabkan kita ni makin kurang alasan lah. Kita baru 20-an nak boleh buat apa kan. Padahal boleh buat something lah. Dan sebenarnya di Malaysia pun,
pakcik-makcik kita yang generasi awal yang dapat tarbiyah di overseas, ada yang di UK, ada yang di Mesir. Bila dia balik dan dia start buat NGO, buat gerakan, buat sekolah sebelum jadi sekarang Muslim sekarang, sekolah Al-Amin, sekolah Hirak tu, umur 20-an lah. Dia fresh grad, terus buat benda-benda tu kan. So, that's the DNA of gerakan ni sebenarnya. Maknanya dia mencetuskan kita tak rasa kita ni, siapalah aku. Itu benda yang kita patutnya tinggalkan. Right. Dan dakwah berkembang. Bila dakwah tu berkembang, orang start tanya-tanya lah. Ni guru apa ni? Maknanya bila movement tu dah jadi, kita ni apa Apa benda yang berkembang kat negara kita yang orang tanya? Biasanya kalau orang tanya tu benda yang pelik-pelik lah. Dulu apa? JISB ke? Yang apa tu kan? Ataupun apa-apa. JISB tu pun dia pergi ambil nama ni, suatu hal lah pula kan. Ada orang jadi confuse kan. Ni ikhwan tu yang tu ke? Tak ada kaitan JISB tu selama ambil nama tu kan. Global ikhwan tu. Dan disebabkan itulah pada 1936 risalah dakwah tuna ni ditulis. Maksudnya 8 tahun Maksudnya boleh bayangkan 18 tahun dia tengok khalifah dah jatuh. We need to do something. Jumpa Tok Syekh besar semua teman tak kerti nak buat apa. Okey tak apalah, aku start. Umur 22 dia start something. Lepas 8 tahun di Mesir itu dah jadi fenomena. Maknanya orang dah macam, ni gerakan apa ni? Dia nak buat apa dan sebagainya. Hence ditulis risalah dakwah tuna ni. So kalau umur ni maksudnya 30 tahun lah. 30 tahun dia tulis risalah ni untuk explain kepada orang yang bertanya apa sebenarnya yang dia orang nak buat Okey, so far okey. Kita dah terus lost ni cerita apa ni. Ni background di sebalik, just nak tahu konteks risalah ni dia tulis Konteks risalah ni dia tulis. Maksudnya movement dia dalam 8 tahun tu. Okey, 8 tahun ni interesting So Ana ni balik lepas PhD, Ana balik dan berkhidmat di UIA dan start involve dengan student. Sekarang ni dah 10 tahun pun. Mana 2014 habis PhD. Nanti lebih 10 tahun lah. Lebih 10 tahun ni pun tak tahulah, kita macam terhege-hege nak buat apa. Usrah pun berapa kerup je apa kan. So agak hebat lah dia ni kan. Maknanya umur itu telah mencetuskan satu gelombang di Mesir Right. So, ni kita terus masuk kepada risalahnya. Kita masuk kepada risalahnya. Musarahah. Nak kena tengok kat sini dia punya sebab Ana letak. Okey. Musarahah Kalau kita Google Translate sebab cara Ana tulis semua ni Ana guna apa? Ana guna Google Translate punya keypad tu apa? Pilih satu-satu huruf nak tulis benda ni kan. So lepas tu dia terus bagi tanda sila. Musarahah ni kalau Google Translate tu jadi confession Ataupun dia nak terus terang lah. Maknanya Al-Banna kata, aku nak cerita ni. So Al-Banna kata dalam risalah ni dia nak openly, nak berterus terang, nak cerita lah. Maknanya orang tertanya-tanya kan, kita ni nak buat apa? I'm open here. Aku nak berterus terang apa yang kami nak capai sebenarnya. So risalah ni one of the core thing ialah apa tujuan kita orang ni. Kami kat sini merefer kepada dia dan gerakan dia, which is Ikhwanul Muslimin. Apa manhaj kami, apa seruan kami, dan tanpa kesamaran full transparency. Ni ditranslate sebab nak translate bahasa Melayu pun ayat tu macam full transparency, harapnya antum faham lah Maksudnya dalam risalah ni dia intend untuk telus just reveal kita orang punya ambition, kita orang punya manhaj, kita orang punya what we call for, apa dakwah kami tu akan dibentangkan dalam risalah ni. So that's the context. So siapa yang tertanya, Al-Banna dengan Ikhwan ni dia nak buat apa sebenarnya? So the answer is here lah. So this is among the first risalah yang menceritakan apa yang dia nak buat. Okey, slide yang ada gambar ni ialah yang bukan dalam buku lah. Dia jadi macam supaya tak terconfuse. Ni Al-Banna ke cakap ni? Ni Ana yang cakap. So sepanjang-panjang ni feel free to ask any question tak perlu simpan sampai ke ujung, maknanya terus tanya betul kenapa, apa yang dia masukkan dan sebagainya. Feel free to ask any question. Dan sebab Al-Banna pun dia punya approach dalam risalah ni, there's nothing to hide.
I'm telling everything. So anak depan ni mewakili buku tu, feel free to ask lah. Especially kalau dalam konteks apa kaitan dengan Malaysia apa semua tu, tanya je. As best as I can, unless benda tu memang tak patut ditanya ataupun tak patut diceritakan, tak cukup ni je. Ni. So tanya je. Okey, kita patut bagi masa ke ni, sebab ni baru nak masuk ni kan, ke abaikan je. Okey, but in the meantime, sementara tu ni pun dah dengar risalah ni, dah dengar masa entah Muhimmah sama kan join kan? Ingat tak apa ni, tahu risalah apa ni? Bukan. Risalah dakwah tuna. Ingat apa? Sebab yang tadi dah tanya, ada yang ada ingat, ada yang ada nota, ada yang tak ingat. So nak tanya, kalau hantar sendiri ada apa-apa yang boleh di-recall, sama ada dari memory atau dari dan rasanya sister pun ada yang baru sampai ni. Okey, nota. Sementara tu, okey. Ada full lengkap, boleh syarah balik lah tu. Yang kalau yang okey, yang belakang tu baru ni tengah nyusun. Tapi yang dah duduk ni tadi yang ni baru sampai yang belakang tu peserta ke murabi? Peserta. Ada yang dah dengar risalah ni sebelum ni ke ada yang belum? Maknanya Muhimmah tu tak join ke tak tahu benda? Ke join? Macam confused. Ini okey, baroah semua tu. Okey, tu memang catat mantap lah tu. Dia tajuk-tajuk tu ada tu kan. Maknanya tak pernah dengar yang kalau akhwat ke belakang tu? Tak pernah. Okey. Okey. Kita beri peluang untuk yang belakang tu duduk. Tapi kalau Azim tak ada lah masa kan? Lambat pula ni kan? Sesat. Dekat yang apa? Yang jalan tingkat-tingkat tu ke? Itulah kalau ikut map tu ke? Kalau ikut map dia tak tahu kita kat atas ke kat bawah ke. Itu confusion nak sampai sini lah. Okey, so yang belakang sana. Sekejap. Suara sampai ke? Suara dengar? Betul? Sekejap, semua tu peserta ke semua murabi ni sebenarnya belakang ni? Peserta juga? Okey. Kalau dengar betul ke dengar macam sampai? Sampai. Okey. Takut sebab macam jauh di belakang. Yang peserta yang di belakang ada yang dah pernah, kalau yang dah pernah dengar risalah dakwah tuna boleh angkat tangan. Dah pernah dengar? Yang belum pernah? Belum pernah? Memang belum pernah Alright. Okay, so anda sambung Okay, for the benefit yang baru join, so again, anak ulang tayang dengan laju sikit lah InsyaAllah. Kena nak bagi orang yang dengar tadi untuk test kau mendengar ke tidak dengan ni. Okay, kita hari ini akan membincangkan risalah dakwah tuna ataupun translation dia dakwah kami. So, kalau kat belakang tu nampak ke line yang paling bawah ni nampak tulisan ni. Sebab TV ni tak boleh dijongkitkan lagi kan. Sedikit latar belakang, again, diulang untuk benefit yang baru sampai. Untuk tahu siapa yang tulis dan ketika mana So, ini Hasan Al-Banna gambar dia ataupun dipotretkan. Dan ni gambaran ketika Mesir ketika itulah. Al-Banna lahir tahun 1906. Dan satu benda besar yang berlaku ketika kehidupan dia ialah kejatuhan secara official Khalifah Uthmaniyah pada 1924. So, tadi anda dah tanya umur berapa dia ni? So, maknanya umur 18. Kan? So, tu yang anda tanya ni. Kalau umur 18 tahun antum ni, kalau berlaku event yang besar, antum buat apa-apa tak? Contohnya masa Gaza dibom macam tu, antum turun ke jalanan ke, antum berpiket ke, antum pergi kedutaan Amerika ke, ataupun sekadar doa. So, apa yang berlaku, dia memang dah cuba something dan dia pergi kepada Syekh Azhar, dia pergi ke apa-apa untuk usulkan something. Dan, ataupun untuk tanya lah, sebab sepatutnya Syekh Azhar faham ke? Maknanya, kalau kita macam rektor UIA kan, pergi jumpa rektor UIA, takkan tak buat apa-apa ni kan, kita Universiti Islam. So, semua tak dapat memberi solusi. Akhirnya, pada tahun 1928,
tertubuhlah Ikhwan Muslimin, dia dengan beberapa member dia. So meaning pada umur 22 tahun tadi which mean umur yang tadi kata semua umur 22 lah, tapi tak sure kat belakang tu umur berapa. So itu satu soalan Antum boleh membayang tak umur itu, umur 22, kita memulakan satu gerakan yang akhirnya tersebar ke satu dunia. Sebab gerakan yang dia tubuhkan dah sekarang dalam puluhan negara lah yang ada cawangannya kan. Right. Dan sebenarnya DNA dakwah ni begitu DNA dakwah ni begitu. Dia bukan unik, bukan dia saja yang buat pada umur ni sebab generasi awal dakwah di Malaysia ni pun graduate je, balik-balik terus tubuhkan sekolah, terus tubuhkan NGO untuk dakwah. Now, kemudiannya dakwah berkembang sehingga jadi satu fenomena dan orang start tanyalah, ni geng apa ni, nak buat apa, dia nak rampas kuasa ke, dia nak apa ke. So kat situlah pada tahun 1936 risalah ni ditulis untuk menjawab semua benda itulah. So nak cerita, inilah dakwah kami. Right, so pada umur kalau kita refer kat sini 30 tahun lah. 8 tahun setelah tertubuhnya Ikhwanul Muslimin. Alright. So dalam mukadimah dia Al-Banna kata musarahah, dia macam almost confession lah. I'm going to confess everything today ataupun in this book. Aku akan nak berterus terang apa tujuan kami, apa manhaj kami, apa dakwah kami ataupun seruan kami tanpa kesamaran, full transparency. Alright, so itu mukadimah dia. So yang ni kalau bila slide yang dalam buku dia macam ni, bila kata-kata penyampai dia macam ni lah. Now, macam anda sebut tadi, kalau ada benda-benda yang menimbulkan persoalan, angkat tangan tanya je. Antum dalam kelas macam tu ke? Ada yang habit suka tanya tak? Siapa kat sini dalam 2 minggu lepas ni ada angkat tangan dalam kelas? Ada kat belakang Anda selalu share lah benda ni. Anda pernah mengajar di UPM. Kebetulan anak kuliah of engineering kejuruteraan. Kebetulan di UPM dia punya kuliah engineering dia tu dia punya kuliah engineering dia tu ataupun dia kuliah ni apa? Kuliah ni bahasa UIA. Faculty engineering itu tu bila masuk kelas dia macam almost 50% Malay, 50% Chinese tau. Dia almost macam tu. So tak tahu kenapa semua budak Melayu duduk sebelah, semua budak Cina duduk sebelah. Yang India kat belakang 2-3 orang tak tahu dia buat apa kan. Dan every time, almost every time bila habis je any question kan, anda tanyalah any question. So semua budak Cina semua angkat tangan tau. Semua budak Melayu kemas beg. Bila anda pergi UIA, semua kemas beg lah. So kita nampak lah macam cara belajar tu amat berbeza. So harapnya semua Muslim ni macam ada habit angkat tangan Dan okey, alang-alang tu sama-sama kita ikhlaskan niat untuk sepanjang sesi ni. Dan biasanya anda suka reflect petanda kita ikhlas kalau kita belajar. Okey. Kalau anda define, ni nak mudahkan cerita kalau anda define ikhlas tu equal to kita buat kerana Allah, anda boleh terima tak? Ikhlas maksudnya kita buat kerana Allah. Boleh terima? Okey. Meaning apa? Meaning contohnya kalau anda ada 2 pilihan, buat A, buat B. Dan kalau kita tahu Allah suka kita buat A dan tak suka kita buat B, kalau kita ikhlas kita akan buat A. Boleh terima logik tu tak? Macam bila kita menghadapi 2 pilihan, nak pilih buat pilihan pertama, pilihan kedua, dan kita tahu Allah suka kita buat atau Allah nak kita buat pilihan pertama dan Allah tak naklah kita buat pilihan kedua. Kalau kita ikhlas, aku buat kerana Allah, for sure kita akan buat apa yang Allah nak, bukan apa yang Allah tak nak. Boleh terima logik tu? Boleh. Sekiranya kita dalam kelas, cikgu tengah tanya, tengah cikgu mengajar, lepas tu tiba-tiba ada cikgu mengajar tu sama ada kita tak setuju ataupun kita tak faham. Kita tahu tak Allah nak kita tanya supaya faham ke? Tak yalah, tak payah, biar tak faham. Allah nak yang mana? Nak tanya. So, siapa yang ikhlas confirm dia angkat tangan. Boleh setuju tak? Sebab, okey, kalau kita tanya, alternatif dia, kenapa kita tak angkat tangan biasanya? Malu, segan, itu ego. Maknanya, kerana Allah, kerana ego. Itu je lah. So, anda rasa benda tu kena realise sebab kebanyakan kita tak mampu nak ikhlas bila ada pilihan. Tak mampu nak buat kerana Allah. Kita biasanya akan buat kerana segan, kerana malu dan sebagainya. So, nak ikhlas ni sebenarnya dia tak semudah kita ikhlaskan niat. Dia itu sembang je lah.
actually action kita tu. So kalau kita kalau kita tak faham, kita belum tanya, maknanya kita belum mampu mengikhlaskan diri. Alright. So please latih diri kita untuk tanya. Nothing to hide, everything to be understood. So tanya je apa-apa. Alright. So balik kepada Al-Banna, apa yang dia nyatakan. So satu topik dia tak nampak Okay. Satu topik yang disebut chapter dia adalah Bara'ah. Bara'ah ni apa kesucian Ataupun ada surah Bara'ah. Surah apa? At-Taubah. Dia start dengan Bara'ah. Apa maksud dia? Boleh check siapa yang hafiz Quran. Ada 3 orang hafiz Quran kat sini. Okey. So dakwah IM, IM ni singkatan Ikhwanul Muslimin. So dakwah ikhwan bersih daripada sebarang personal ambition dan benefit. So tu pertama maknanya dia kata macam kalau dalam surah surah At-Taubah tu ataupun surah Bara'ah tu, dia berlepas diri pada pihak kan, sampai surah tu langsung tak ada bismillah kan. Okey. So Al-Banna buat claim dekat sini dakwah ikhwan ni tak ada langsung di sebaliknya any personal ambition ataupun benefit from konteks duniawi lah. Tak ada keuntungan apa pun yang dia kejar. Malah mereka sanggup untuk korbankan hawa nafsu dan kesenangan dunia. Tu klaim yang besar kat situ. Maksudnya not only we are not here for any benefit, even more so we are willing to sacrifice our worldly gains. Cakap bahasa English, anda tukar bahasa Melayu English ni boleh faham kan? Kuliah masing-masing ni dalam bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? Masya Allah, bahasa Arab. Yang tak sudah bahasa Arab at least kan. Tapi mostly bahasa Inggeris boleh faham Takutlah ada yang... Tapi universiti sekarang semua kelas bahasa Inggeris kan? Ke ada yang bahasa Melayu tak apalah. Saya cakap seorang-seorang ni. Okay. Now, kita tak minta satu pun daripada manusia, tidak mengharapkan harta, tidak tuntut balasan, even tak expect ataupun tak menuntut terima kasih. Itu dia punya statement lah. Maknanya tak terasa pun lah, maksudnya bila kita tak tuntut. Sebab ada setengah orang, dia ni terima kasih pun tak. Itu macam seolahnya masih mengharap lah dia terima kasih. Itu kan pelintak kan. Tak bagi duit pun bagilah terima kasih. Tapi dia kata tak, dakwah kita ni setulusnya sampai macam we do not even expect ataupun demand ataupun mengharapkan terima kasih. Yang kita nak hanyalah daripada Allah. Tu dia punya statement So kita tak kisah manusia ni respon, tak respon, bagi apa-apa, even ucap apa-apa. That's not our concern. Yang kita nak, kita buat everything kerana apa yang Allah nak So in other words, bila kalau ambil konteks ataupun konsep ikhlas tadi tu, memang ikhlas segila-gila ikhlas lah kalau nak guna bahasa orang muda kan. Tak. Zaman anak muda tu biasa guna bahasa gila ni. Semua power gila-gila kan. Tak tahu zaman sekarang ni dia cakap guna bahasa apa. Ada lagi kau orang cakap gila ni ke dia dah jadi guna bahasa? Ada kan? Faham lah Takut nanti dia cakap gila pun ni. Alright. Kemudian atifah atifah ni apa? Passion. So Al-Banna buat claim lagi. Umat di depan kami ni adalah something yang kami amat cintai lebih daripada kami cinta diri kami sendiri. Hanya our passion kenapa kami berdakwah ni, sebab kami sayang dan cinta umat ni beyond apa yang kami sayang untuk diri kami sendiri. Jiwa kami willing untuk korbankan untuk tebus demi kehormatan mereka jika itu yang diperlukan. Maknanya the level that cinta dia kepada umat, kalau umat ni memerlukan kami ni meleburkan diri, mengorbankan diri untuk tebus dia punya kehormatan, we are more than willing to do so. Siapa yang until now bila baca atau dengar benda-benda macam ni, korang boleh appreciate ke macam ni sembang ni, ke pernah boleh bayang dan pernah jumpa orang yang macam ni? Tak ada jawapan. Ada. Pernah dengar? Apa? Boleh bayang? Boleh bayang Ke nak cakap Ana lah. Okey. Sikap kami ni purely ada setengah-setengah ayat tu anda tak kena nak guna bahasa Melayu, so anda dia jadi macam tu lah purely apa? Semata-mata purely
Sikap kami ini semata-mata kerana kasih sayang yang kuasai hati kami dan perasaan kami. Hilangkan mengantuk kami, mengalirkan air mata kami. Siapa yang dah pernah ada episod macam ni? Dia fikir pasal Gaza tu sampai ngantuk pun hilang, air mata pun mengalir, ada? Ada? Itu hebat lah tu. Maknanya macam mana? Titik tolak seseorang tu nak buat something, kalau orang kata ni berdakwah ataupun apa yang dekat dengan tu Ada tak yang belajar bersungguh-sungguh sebab sayang parent? Aku nak bagi parent aku whatever lah. Ada yang kategori macam tu tak? Ada sehingga macam kalau tak perform tu macam memang hilang mengantuk fikir parent. Ada? Ada Alright. So if you can appreciate that kind of feeling, boleh bayang tak orang yang feeling tu untuk umat? Bila tengok Gaza ke, bila tengok Rohingya, bila tengok apa-apa tu lah, sampai macam hilang ngantuk, macam concern apa yang aku nak buat tu kan. So that is the feeling. That's the feeling. Orang yang feeling macam tu bila buat kerja-kerja dakwah, dia akan berbeza implikasi dengan orang yang kau kan dah terlantik jadi JK dakwah, kau kena buat kan apa dengan dia ni kan. So lain kan, faham sebab dia dari lonjakan dalaman Now, sungguh kami benar sedih melihat apa yang menimpa umat ini. Kami beramal di jalan Allah untuk kemaslahatan seluruh manusia lebih dari kepentingan diri kami sendiri. Okay, so this is reinforcing benda tadi lah. Siapa yang dah sedih tengok umat? Sedih. Dan siapa yang disebabkan sedih tu, jom kita buat something. Sebab ramai orang yang alhamdulillah dia sedih, tapi dia sedih sampai sembang kopi tau. Sembang, itulah mak kita ni, siapalah nak tolong harapnya adalah satu hari nanti seorang pejuang. So gitu tu at least dah sembang lah kan, dia tak larau sepanjang. Tapi yang dah sampai macam kita kena buat something lah. So that's the level yang di sini We are here for your well-being, ayyuhal ahbab. Ayyuhal ahbab ni kalau translate ni, wahai saudaraku yang dicintai, saudara tercinta hub ataupun al-habib ke apa kan. So yang dicintai. So kami di sini, maknanya klaim Al-Banna tu adalah we are here, we are doing what we are doing actually for your own benefit and for our love for you bila dia address umat Right. Lepas tu lillahil fadli wal minnah sebab tak erti macam mana nak menaip dia punya baris. Sebab dalam keyboard Google Translate tu dia ada huruf je, so anda boleh type benda tu. Tapi nak membariskan tu anda tak jumpa kalau ada keyboard yang boleh membariskan benda. Sebab anda tak apa bahasa Arab. Ni kalau sebab anda tak boleh nak guess, kalau tak ada baris tu, setengah-setengah benda tu kita boleh guess. Setengah tu macam kadang-kadang baris dia dah lari kan. So lillahil fadli wal minnah. Boleh translate apa? Bagi Allah lah. Fadl ni kebaikan kan, bukan ataupun wal minnah. Kalau dia translate kat sini segala praise and gratitude hanya kepada Allah lah. Segala terima kasih ke, segala praise ni apa? Alhamdulillah punya konteks kan. Segala puji ke untuk Allah tapi kalau dalam penyusunan bahasa tu bila kata lillah tu awal dia bukan segala puji bagi Allah, dia bagi Allah lah segala puji. Dia punya translation macam tu. Maksudnya tak ada yang tinggal untuk kita lah. So bagi Allah lah segala pujian dan terima kasih. Kami tak merasa berjasa dengan sesuatu pun dan tak anggap lebih diri ini lebih utama. Maksudnya apa? Maksudnya even if ada orang rasa macam baguslah kau buat kerja ni kan. Tak, untuk Allah lah. Kalau nak puji Allah lah. Kami tak rasa ayat dia apa? Tak rasa berjasa pun. Maknanya dengan apa yang dia buat Faham ayat tu? Takut ada setengah dah faham macam ni, macam kita buat benda ni tak ada makna. Bukan macam tu. Maksudnya kita tak terasa diri tu up lah dengan apa yang kita buat, sebab everything Allah yang lebih deserve untuk dipuji lah. Okay. Kalau boleh, ingin hati kami dibuka di hadapan umat untuk dilihat sendiri. So sepanjang macam ni, tak tahu lah ni macam mungkin orang tak percaya apa yang kita cakap ni betul ke mencinta kan. Dia kata kalau boleh nak belah dan tunjuk je lah apa yang dah ada dalam hati kami ni
Di dalamnya tiada selain daripada ingin kebaikan untuk mereka, kasih kepada mereka, rela mati untuk kemaslahatan mereka. So ayat Al-Bana ni kata kalau lah boleh, memang tak boleh kan dalam dunia ni kan. Dan kalau orang pergi belah pun bukan boleh nampak apa dah kan. Maknanya kasih sayang apa tu, macam tak ada pun darah je. Memang tak ada lah. Tapi nak katanya dia sebut tu macam kalau boleh belah tu, maknanya you will notice that dalam tu tak ada lain melainkan kita ni memang intend untuk kebaikan untuk umat, rela mati untuk umat dan sebagainya. Maknanya we are not here to benefit ourselves but for the ummah. Cukuplah bagi kami Allah mengetahui semua ini. So dia cakap kalau ikut hati nak tunjuk benda tu, tapi impossible kan. Tapi but for us, Allah tahu benda tu pun we are satisfied sebab Allah tahu kita buat ni bukan untuk benefit apa-apa. Balik kan. Cukuplah Allah bagi kami, dialah sebaik-baik tempat bergantung. Alright. So portion daripada awal sampai sini dia macam belum menjawab apa-apa soalan kan. Cuma dia nak katanya nak kata dia dah menjawab part kenapa kau ni nak apa sebenarnya. So macam itulah part portion tu dia dah jawab kan. Maknanya gitu for the benefit and for the sake of umat. So daripada 3 portion tu, bara'ah, atifah, lillahil fadli wal minnah. Ni soalan anda lah. Soalan ke statement Okey, satu. Kita at least dah sepatutnya memahami dia punya reason dan dia punya motivation di sebalik dakwah tu seperti yang dia sebut tadi Ada yang sampai sekarang ni macam dah apa yang dia sebut tak faham ke, boleh appreciate ke apa yang dia sebut tu? Okey. Soalan. Are we here for the same reason? Maknanya kita ni, antum ni di daurah ni part of perjalanan dakwah ke apa sahaja dakwah pula. Kita belum decide lagi nak dakwah ke. Ada nak respon? Ada nak berkongsi? Ataupun however. Okay. Now, satu soalan. Sekejap. Semua dekat sini ni muayyid ke? Antum tahu marhalah antum ke? Ke tak? Tak tahu. Siapa yang tahu marhalah? Sekejap. Siapa yang tahu? Siapa yang pernah dengar marhalah tarbiyah ni? Maknanya tahulah. Ada marhalah. Ada yang tahu? Yang tak angkat tahu kan tu tak tahu Okey, ada yang tak tahu. Yang lain ada tahu. Kalau tahu, antum tahu ke antum marhalah apa? Tak ada beritahu. Tak tahu. Ada yang tahu tak? Ada yang tahu? Ada yang tahu ada marhalah dan aku marhalah apa? Ada tak? Okey. So kalau macam tu, menarik ni. Itu macam ada sebut-sebut tu. Yang nombor-nombor tu lah. Biasa bahasa kita tu 01 lah, 02 lah, 0. Yang nombor-nombor tu tahu? Yang nombor-nombor tu pernah dengar? Tahu. Pernah dengar? Tapi tahu tak dia ni cakap pasal apa ni? Tingkat 2, program ni tingkat 2 ke 02 tu? Siapa yang tahu dia 0 berapa? Ke lelaki dengan perempuan ni berbeza? Yang angkat tangan tu tahu? Tahu. Yang lain tak tahu Betul? Okey. Sepatut anda sebut apa-apa ke? Jangan sebut apa, takutkan nanti murabi kita kenapa dia sebut pula kan? Anda tak tahu. Okey ke ni? Anda kan silap cakap kan? Silap jemput ni kan? Okey. Now. Sebab ada soalan kat sini. Semua 02 ke kat sini? Siapa yang tahu? Muayyid. Apa 02 tu muayyid lah kan. Cakaplah bahasa Arab. Muayyid tahu pula. Okey, siapa yang tahu muayyid? Dia ke seorang je. Jap, ni murabi ke peserta? Murabi yang cakap. Okeylah. Murabi tahu. Tapi yang peserta memang first time dengar ke benda-benda ni? Ni banyak kali dengar. Jap, yang pergi muhimah tadi siapa? Yang muhimah tu dia tak tahu untuk ni program marahlah apa ke. Tak Okey, interesting. Dah nak kibas pergi je kan. Tak tahu untuk ke kawan ni memang jenis yang ke memang akhwat memang jenis tak curious. Tak usaha ni untuk siapa? Jalan. Okey, interesting. Now. Okeylah, macam ni kalau ada yang memang tak pernah tahu dalam
Okey, kalau anda tanya lagi basic, tahukah tarbiyah ni nak pergi mana? Maknanya dia nak bawa kita ke mana ni? Ada gambaran tak? Tak juga. Okay, lagi susah soalan ni. Susah Okey. Okey, anda tanya soalan macam ni pula Sebut usrah semua tahu kan? Kalau tak tahu ni lagi menarik. Semua tahu kan? Dan usrah antum tiap-tiap minggu tu, Anak tanya secara jujur sebab anak tak tahu nature antum punya usrah. Kalau tiba-tiba antum kata, "Kak, boleh tak saya bawa member saya tu yang tak pernah usrah, join usrah yang ni?" Boleh ke tak boleh? Siapa yang usrah dia tu kata, ajak je lah. Tak kisahlah pernah join tak pernah join. Ke ada mana boleh tu kena start kat situ ke? Siapa yang usrah dia pada persepsi masing-masing tu macam ajak je lah. Okey. Ada yang macam tak, ni usrah yang dah lama. Dah lama kot. Ni anda tanya, jangan anda tak nak memahami antum tau. Jangan, ni bukan test kata kalau tu keluar ke apa, tak ada gitu. Dia macam ni faham kan, ada soalan yang tak ada salah. Tak ada salah tu contoh apa perasaan hari ni? Kalau anda tanya, antum apa perasaan? Ada tak kata saya sedih? Salah. Mana salah dah tu perasaan kan? Maknanya anda tanya perspektif masing-masing tu, dia tak ada betul salah. Dia bukan anda tanya fakta, anda tanya antum melihat benda tu macam ni. So sebab anda nak faham supaya if something need to be explained, anda explain. Kalau macam dah faham, anda akan sudah faham. Kalau memang tak pernah dengar something, takut nanti tiba-tiba cakap benda yang memang ni apa ni dah lost. So tak naklah saya sini jadi benda yang balik-balik ni apa yang sedang berlaku ni kan. Tu yang nak tahu. Kata datang ni tak kisah faham tak faham, pun boleh cakap lah. Cakap je lah, kata tak kisah. Macam ni. Oh, senyap. Oh, quote pula dah ni. Kena tanya sesuatu ni. Apa soalan? Oh, soalan banyak sangat dah. Okey. Satu, semua family dengan usrah. Kedua, usrah yang antum ikut, antum ada bayangan ke? Kita orang ni tengah dibawa untuk ke mana atau jadi apa? Ada? Ada? Sebab kalau ada follow up. Kalau tak ada, nak jawapan sama tak ada. Tapi jadi lagi lah kenapa tak ada kan? Yang belakang? Ya, kau tak, biasanya, siapa yang first time datang daurah Ada yang first time datang daurah? Semua, siapa yang dah, kalau yang dah datang muhimmah lagi susah, tak boleh nak claim first time datang daurah lah. Tapi ada yang first time ke? First time sesi macam ni? Ke dah banyak kali? Itu pun susah nak jawab Okey, tunjuk dengan jari, ni daurah pertama ke, kedua ke, ketiga ke, keempat ke, kelima? Atau lebih daripada 5? Lebih. Maknanya dah banyak lah? Dah banyak dah? Kedah, ya Allah, kenapa tak habis-habis lagi daurah ni? Okey, dah banyak dah. Okey. Sepanjang antum mengikuti ni, memang tak pernah digambarkan kita nak bawa antum ke mana. Tapi antum kata ya tadi Okey. Apakah gambarannya? Boleh ceritakan je. Macam nak pergi akhirnya ke Gaza ke? Macam apa-apa. Ni nak tanya persepsi, bukan tanya ada jawapan skema. Tak ada jawapan skema. Anda nak memahami your perspektif. Oh, kita orang ke sana, tengah nak dibawa ke sana ni. Maknanya you anggap nakib you tengah nak bawa kita orang ke mana? Macam tu lah. Jadi macam dia jadi macam dia. Jadi pendakwah seterusnya. Tu jadi murabbi. Mengharapkan you pun ajak orang lain untuk join usrah. Membentuk khalifah. Masya Allah, power gila ni. Membentuk khalifah atau nanti tak ni. Selamatkan orang Islam yang masih hilang. Hilang. Yang macam orang Islam Hanyut semua tu lah. Okey. Ini peserta tadi Membina Rijal. Maknanya you untuk membina Muslim. Sekejap. Belakang ni peserta lagi kan? Ni murabi peserta Baiki diri. Peserta kan? Kalau tak nak jawab, mengaku murabi. Untuk baiki diri.
Lebih dekat dengan Islam. Oh, sebelum ni jauh Lebih dekat lagi, okey. Ni sekejap, semua peserta ke ada yang murabi? Takut salah. Peserta ha. Bagi diri tambah ilmu. Bagi dia semua. Supaya diri tak tersasar jauh. Oh, okey. Janganlah jauh sangat kan. Bagi diri. Serangkan diri dengan Islam punya environment. Okey. Sekejap, ni peserta tak? Ke murabi? Peserta tak? Ha. Tak dengar soalan tadi? Ha. Mendidik diri. Mendidik. Diri yang lebih baik. Dan kemudian kita upgradekan diri kita untuk membantu orang untuk membaiki ke diri mereka. Okey. Faham dan fahamkan orang lain. Nak faham orang lain. Okey. Now, ya, lupa tadi sebab tak sempat nak mengenali audience sebab tadi masa start tu tak ramai sangat pun. Ya, IPT apa yang ada kat sini? Of course yang ada yang ikut NWI ni yang kenal. Ni IPT? Geomatika. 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 Siapa yang sama Geomatika? Ke seorang je? Seorang. Yang ni UM. Siapa yang UM? Ni satu geng ah. Okey. Ni? Ni saya dekat UTHM tapi intern habis kat sini so join kat sini. Mainly di UTHM. UTHM Pahang Johor. Oh, maknanya ni menumpak intern. Dah habis intern dah. Sekarang duduk sini lah mak masukkan join Sarawak di sini. Okey. Alright. Tapi UTHM tu dah habis ke belum? Sarawak situ macam tak jalan sangat. Okey, interesting. Ni UM tadi Di belakang ni? UM ni? UCMI. UCMI? Mawib. Mawib. Siapa yang sama? Dua. Yang belakang ni? UKM semua? UKM KL? UKM apa? Medik ke apa? Oh, okey. Alright. Okey. Jangan dapat gambaran pula. Siapa yang dah lebih daripada 3 tahun dalam musyawarah? Ada tak? Lebih 3 tahun. Yang maknanya yang lain tu less lah. Yang lebih 2 tahun, yang between 2 hingga 3 tahun. Yang lain tu banyak baru setahun ke? Setahun. Yang dalam yang setahun hingga 2 tahun dalam musyawarah? Macam setahun plus. Yang kurang dari setahun ada? Ada juga? Ada yang anggut tu lah. Kurang setahun. Okey. Alright. Now, tadi yang dah tahu marhalah-marhalah ni. So, yang dah tahu sama ada 01, 02 ke, muhib, muayyid ke, whatever. Ada yang dah tahu, yang dah pernah dengar? 1, 2. Maksudnya ni UM tadi UM tadi UM, yang maknanya UM dah pernah dengar. Kalau yang UKM pernah dengar? Tak pernah dengar kan? You? Tak tahu pernah dengar ke lupa. Interesting. Okey. Sebab soalan anda ni soalan yang menganggap korang tahu nombor-nombor ni lah. Dan antum tahu nombor tu dan antum tahu antum di mana. So dia adalah soalan macam ni. Kalau tak soalan ni dia jadi macam okey. Antum rasa okey, macam ni. Siapa yang rasa nakib atau murabi antum labelkan antum sebagai penggerak? Ada? Tak kisahlah antum rasa aku sebenarnya tak gerak ke, tapi siapa yang rasa nakib dan murabi antum dah labelkan antum penggerak? Boleh angkat tangan? Okey. Nakib tak rasa ke? You penggerak? Tak tahu. Rasa. Tak ada perasaan. Tak nak ngaku. Ni bukan tanya macam aku, sebab ada orang yang macam nakib dah kata kau menggerak. Aku siapalah aku yang bergerak-gerak ni kan. So gitu. Tapi at least sebab anda nak tahu, biasanya kita ni disuruh daurah mana apa semua tu based on persepsi nakib. Sebab tu anda tanya soalan tu. Sebab biasanya assumption anak awal tu ialah yang terkumpul kat sini ni memang yang persepsinya nakib atau murabi dah anggap antum ni penggerak lah.
So ada yang angguk tu macam memahami expectation tu. Okay. Now, dalam kalau anda sebut ayat ni sistem tarbiyah yang Hasan Al-Banna, ni bukan Hasan Al-Banna, yang Hasan Al-Banna tadi tu digagaskan, sistem tarbiyah tu yang diguna pakai dengan untuk usrah antum masing-masing ni. Yang bila kita kata ada usrah, ada daurah, ada katibah, ada semuanya anak apa? Dia punya package program itu is that system Dia punya aim adalah untuk melahirkan kadir-kadir dakwah. Kalau buat tu ada yang faham, ada yang apa maksud perkataan tu? Siapa yang faham kadir? Faham? Okey. Kalau tak faham, cuba semua ada smartphone kan? Cuba Google cadre. C-A-D-R-E. Ni bahasa Inggeris lah. Kalau sini kau nampak ke? Cadre. Jumpa tak? Google definition ke? Ada jumpa something? Dia ada beberapa definition. Ada jumpa tak yang specially trained or something yang macam tu? Okay. So, bila kita kata kader dakwah, dia punya image ialah prosesnya nak melahirkan orang yang highly and specially trained untuk membawa dakwah ni mencapai hasil dia, basically. Ayat tu boleh faham ke? Lagi tak faham? Maksudnya tak faham teknikal dia macam mana, tak belum lagi. Tapi maksudnya, aspirasi dia aku ni diusahakan supaya one day aku jadi kader, which is I will be highly and specially trained untuk carry dakwah ni to achieve its objective. Ayat tu faham Siapa yang bila dia cakap tarbiyah antum ni, nakib tu memang mengharapkan begitu, it's news to you. Ya ke? Aku ingatkan dia nak aku jadi baik-baik je. Ni soalan jujur. Siapa yang rasa benda tu shocking ataupun siapa aku dah agak dah. Kalau aku tahu. Siapa yang dah agak dah ataupun memang dia cakap macam tu pun, ataupun ada yang dah agak dah? Dah agak dah. Tapi jawapan tadi tu tak macam tak agak pun. Tak, sebab jawapan tadi tu anacanya macam apa yang antum perceive dia nak daripada kita kan? Ke antum cakap antum yang nak apa? Ke antum jawab tu persepsi antum ke antum apa soalan tu? Macam anda tanya apa yang daripada murabi ke mutarabi. Maknanya apa yang antum expect murabi nak macam tu kan? Ke dia takut tak faham soalan? Sebab kalau antum dah agak dah dia nak aku dah macam ni, anda tak tanya lagi antum sebenarnya nak ke tak tau. Ni baru nak tanya ni. Tapi sebab sebelum nak tanya yang tu, yang ni semua tak terkejut lah. Memang diorang nak harapkan aku akhirnya satu hari nanti jadi macam ni. Itu Antum sendiri pula, siapa yang dah kata that's why aku join pun? Atau memang aku nak, ataupun InsyaAllah nak walaupun menakutkan jugalah, tapi okeylah insyaAllah ke. Siapa yang berbau-bau macam tu? Siapa yang undecided? Tengok dulu lah. Tak apa, Murabi tutup mata. Yang lain, yang tak angkat tangan? Tak nak jawab? Apa kalau US apa? Fifth apa? I plead the apa dia panggil? Maksudnya saya ada hak untuk tidak memberi komen. Okay, now if you understand this, okay. Ni selingan sikit Ni dah keluar tajuk tapi nak put in context sebab selepas-lepas ni bahasa yang akan digunakan mengandaikan you have this kind idea lah supaya dia in context If seseorang, kalau tu dekat bawah ni masih nampak ke dah tak nampak ke belakang tu? Betul Macam nampak kepala-kepala orang Okeylah, tersangka buruk pula suuzon Okey. Untuk menjadi kader dakwah di hujung untuk jadi kader dakwah yang di hujung, you just imagine pendakwah level sahabat lah kot.
tip-top lah. Bayangannya tip-top yang boleh carry whatever responsibility dan keperluan dakwah. Dan normally kita akan bermula somewhere yang memang tak macam tu lah. Kan? All of us begin somewhere. So, in the process, secara sistematiknya dia memfasa-fasakan lah. Oh, because we work systematically. So, mula-mula, kadang-kadang, okay, dia lalulah something. Nah, ni kalau anda melabelkan benda tu lah. And so on And so on. So that secara sistemnya, sebab contohnya tadi ada yang kata W tak siap ke sini, sebab kita akan mungkin berpindah satu ketika kita di IPT ni kena dia pindah dan sebagainya. So there must be a system. Bila kita pindah tu, Nakib boleh cakap je, oh dia dah kat sini, supaya kat sana kata okey, dia just sambung. So dia bukan set kali. Macam mana? Siapa yang tahu buku Mazayani? Pernah dengar? Sekarang tak guna kot. Sebab kalau dulu bila dia tak berapa bersistem, setiap kali pindah John Usrah balik, akan start dari awal lah. Okay, chapter pertama. Dah sampai chapter 3, pindah. Okay, chapter pertama. Dia pusing kan. So, sekarang ni bila pindah, oh dia kat sini. Dia 02. So, Nakib kesan tahu, oh kita assume dia dah cover ini, kita continue on. So, dia bersistem lah. Dan setiap ni ada dia punya karakter dia lah yang sepatutnya terhasil. Okay. By right, generally speaking yang ni adalah fasa transition lah ni. Ni transition kepada apa? Kepada nak dibina lah. Kalau kita guna benda. Sorry lah tulisan macam ni. Kalau tak faham tanya je. Maknanya siapa yang biasanya orang kat sini dia tak tahulah nombor-nombor ni. Tapi kalau kita lihat kebalik, oh masa fasa tu rupanya apa yang Nakib tu cerita, Murabi cerita just untuk facilitate supaya kita rasa macam oh aku nak lah John Usrah ni. Nak secara nak commit lah, bukan aku kalau free datang, tak free tak datang. Maknanya dia transition biasanya. So bila nak dibina ni, kita akan more committed lah. Bila kata-kata ada daurah, ada apa semua kan. Fasa ni adalah orang yang nak dibina, dan fasa ni dia akan membawa kepada aku nak berdakwah. Aku nak contribute dakwah. Maksudnya orang yang kat sini ni expectationnya ialah memang ada intention untuk berdakwah. Ada soalan? Semua faham? Semua nampak ke? Okay. Sebab tu bila expectation Ana, audience kat sini ni semua kat sini. Antum, anda datang ni, expectation kat sini based on Murabi, sebab tu anda tanya siapa yang rasa Murabi dia anggap dia penggerak, biasanya kat situlah. Okay. Orang yang nak berdakwah tu lah yang bergerak kan. Right. Biasanya penceritaan dia ialah orang yang memang dah nak buat something, nak contribute kepada umat, kita akan bercerita, contohnya what exactly do we need to do. Kalau betul nak contribute kepada umat, kita kena faham apa. Dakwah ni kena macam mana, baru kita actually contribution tu ada makna, etc. Dia perbincangan begitu until so on lah. Now, if ni ada kat sini kita Ana amat mempromot semua orang untuk telus dengan Nakib dan Murabi, so that dia pun lebih aware. Contoh dia anggap antum kat sini, dia ni memang nak dakwah dah, so kita akan cerita benda-benda ni. Padahal antum ada unanswered question di sini. Kak, kena ke dakwah sebenarnya? Contoh please help your Murabi by be frank with them. Sebab kalau tak, dia akan assume dia okey je. Start kali tanya Ustaz, faham. So they not helping both party. Dia anggap you okay, you dalam ni apa benda ni tak faham. So it's not helping anyone So be frank je. Abang, saya sebenarnya tak faham lagi. Memang kena dakwah. Kalau saya sebenarnya nak dakwah kalau free je. Tapi sekarang saya tak free. Contoh gitu. Make sure sembang supaya dia tahu, oh okay. So kita kena cover lah benda-benda kat sini. Because bahan-bahan yang di cover kat sini, to answer that, bila you dah dianggap kat sini, kita dah tak anggap you masih question, should I even contribute? Kita dah bincang pasal this type of contribution is needed. Faham? So, siapa yang faham apa yang dia cerita ni? Siapa ada yang ada soalan? Siapa yang rasa tersilap masuk? Tak ada. Now. Yang dekat nak dibina doktor, ada tak salah satu attribute ataupun trait yang spesifik untuk dibina? Maksudnya quality ke apa? Quality.
Quality dia, okay. From system dalam sistem tarbiyah, macam ni, dia bermula di sini sebab ni nombor yang nombor yang sebelum nombor lah, kosong-kosong ada. Cumanya this process memerlukan orang tu memang nak proses tu. Okey, kalau kita ambil analogi yang okey, boleh faham tak kalau dia cakap macam ni? Contohnya negara kita memerlukan tentera dan askar. Ataupun negara kita memerlukan doktor pakar, contohnya whatever karakter tu. So kat sini perlu ada askar, perlu ada doktor pakar dan sebagainya. Faham Dan dia ada sistem yang melatih askar dia dari sini dah kena kawat tiap pagi apa, ataupun yang ni akan masuk medical ni lah tu, houseman apa semua. Adalah setiap tu ada jalan dia. Yang ni adalah fasa marketing. Jomlah join askar. Jomlah masuk camp latihan askar, atau jomlah masuk medical college, whatever. Yang mana fasa yang kat sini ni is trying to convince you should aim to be this one, hence let's go in this process. In a way macam itulah. Narrative dia mungkin berbeza. Ada yang memang cerita ujung, ada yang just cerita apa-apa, tapi it is to bring you to ready untuk diproses ke sini. Faham analogi tu? So dia tak semestinya orang tu dah soleh ke belum apa, tapi sebab any which starting position you are, kalau you memang nak, InsyaAllah proses tu boleh difacilitate. Kalau sebenarnya aku tak nak sebenarnya, dan dia jadi problem lah. Nakib akan anggap dia kan nak, contoh macam ni, kita tengah melatih macam dalam camp tentera, budak tu tak nak jadi tentera dan tak nak kawat, tak nak sebab kena. So dia jadi gitu lah. So faham ke? So kalau contoh anak sebab dia disebabkan karakter dia malas contoh lah kan, sebabkan tu jadi faktor dia tak boleh pergi ke malas jadi itu cabaran. Oh ni dah cerita. Oh anak buah aku dah boleh masuk ke sini ke tak? Ni dah macam cerita level tu kan. Okey. Okey macam ni Ni dah agak teknikal lah. Tak apalah sebab dia dah tanya. Siapa yang tadi ada bercerita-cerita nak murabi, ni dah cerita yang that level lah. Yang cut off yang tak boleh secara polisi adalah orang yang masih berbangga dengan maksiat. Contohnya, dia couple depan orang. Ada orang yang dia masih couple tapi dia sorok. So okeylah, dia segan dengan certain benda tu kan. Okey, so itu kita boleh train lagi. Orang yang tak kisah, ni mak buah aku datang musrah pun mak buah aku duduk belakang Contohnya, yang tu memang dia tak boleh makan saman, so dia belum sesuai di sini lah. So dia kena saya kat sini kat. Sebab proses yang kat sini does require contohnya datang musrah datanglah apa benda kan. So that yang memang jenis I'm proud of my whatever yang dia bawa kan. So biasanya kalau dalam syaratnya memang dia tak boleh level kat sini pun. Now, tu satu cerita. Kalau yang malas tu, semua orang ada kemalasan je. Tapi if dia ada indikator, usaha untuk komit tu ada. Cuma je kadang-kadang tergelincir. Naturally lah orang kat sini macam tu. Tapi macam, malas abang. Itu memang menggambarkan tak makan saman lah. Faham kan? So dia kena bagi dia makan saman dulu. Bukan kita saman dia tu. Maknanya intention wise dia ada. Strong enough to boleh jalan. Walaupun dia akan tergelincir, kita bantulah. Tapi kalau memang dia jenis macam, bang saya malas. So tu belum tak sesuai pun kita untuk masukkan dalam medical college ke tentera kan. Kawat. Malas. Dia, kalau yang macam lambat sikit tu masih boleh dilatih lah. Faham kan? Okey, yang lain okey ke? Siapa yang mengejutkan ke? Okey ke nak continue ni? Now, so secara umumnya ni boleh refer balik kepada murabi masing-masing. Sesi hari ni mengikut kefahaman Anal daurah 02. Semalam ke daurah 02 Cuma ada yang dah lebih lama, ada yang the earlier stage. So generally speaking, murabi antum memang meyakini antum memang orang yang dah ada intention ni. Mungkin bukan cakap dah power berdakwah Maksudnya dah memang aku dah ada cita-cita tu. Dan kita boleh ceritalah macam nak memperkuatkan cita-cita tu, macam nak ready dan sebagainya. Sebab
yang dah macam tip-top tu semua yang ke depan ni. Tapi kat sini ni ialah, tapi kalau even the mimpi pun tak, dia jadi susah lah. Sebab tajuk dia memang dah, kenapa nak cerita pasal dakwah kita, dia akan ceritalah kena ke berdakwahan contoh gitu kan. Alright. So, sebab kenapa anda tanya soalan ni? Sebab ada orang yang nakib, sebab macam ni, dalam proses ni, hati kita nakib takkan nampak tau. Dia hanya nampak kita punya action. Dan kadang-kadang, action kita tu dia salah tanggap. Faham ke ayat tu? Contoh apa kita aktif buat something, dalam hati kita, ni nak jaga hati dia je. Dia kata, Masya Allah, dia semangat nak berdakwah. Contoh. So, sebab tu dia kata, oh memang, sebab tu aku letak kat sini. Datuk Antuan tak pernah sembang transparently. So, dia pun, so, yang kat situ lah, Ana mengharapkan antum makin open je lah nakib tu. Sebab, trust me, nakib tu bukan nak mengongkong, bukan nak ni. Dia nak what is best for you. Cumanya kalau dia tersilap baca, bila dia anggap antum macam ni, so the best is yang ni lah. Tapi antum masih di sini, tolonglah jawab soalan ni. Tapi kalau antum senyap, nanti dia akan ada mismatch dan lah dua-dua rugi lah dan dua-dua stres. Kenapa dia tak faham? Hanya ceritalah bagi faham kan. So that's my advice lah, my sincere advice kan. Saya bila dah jadi murabi, baru saya tahu kat sini siapa yang budak baik. Bukan budak soleh, budak baik ni. Budak baik ni, tahu tak, generally orang, ada yang jenis yang, ada tak member-member yang jenis, kak, macam tak betul juga. Yang jenis macam tu. Dan banyak orang yang macam, tak setuju pun, jaga hati dia, tak apa. Tu budak baik lah. Siapa yang kategori macam tu? Ramai macam tu Sebab saya orang macam tu tau. Dan bila saya dah lama ikut usrah, dan saya dah start bawa usrah, baru saya faham kesengsaraan bawa usrah budak baik. Memang sengsara. Sebab kita memang tak dapat. Lepas tu baru saya appreciate macam ni. Bagi orang yang bawa usrah, tapi baru bawa usrah, dia biasanya suka bawa budak baik. Sebab dia tak sebanyak soal, dia tak buat mengada banyak pengangai. Dia semua insyaAllah kan. Yang budak nakal atau budak outspoken ni biasanya susah sikit. Tetapi siapa yang dah lama bawa usrah, dia akan suka bawa outspoken. Sebab kita know exactly dia kat mana. Kak tak setuju. Oh, setuju. Maksudnya, oh okey, alhamdulillah dah setuju. Yang budak baik ni sentiasa macam faham. Lepas tu dah 2 tahun baru lah tak faham rupanya. Wah, so that's the struggle of budak baik ni. Sebab dia akan sentiasa, dia tak faham dalam hati pun tak apalah. Tahan je lah. So dia jadi susah. Dua-dua susah. So please lah beranikan diri. Sembang je. Kalau tak boleh nak sembang dalam usaha, kak boleh tak sarapan sama-sama ke? Sebab setengah kita ni segan nak cakap depan orang. So that, kak sebenarnya sepanjang 2 tahun kak, saya tak faham apa kak. Whatever lah. So that dia boleh bantu. Sebab kalau tak, both losing lah. Dan sayang. Right. Now, dalam sistem, kita ada cover benda-benda yang sepatutnya menyebabkan kita passion terhadap. Kejap lagi ni kita. Ni baru slide 15 daripada 134 tau. But hopefully, sebab saya bila macam ni, saya ni jenis orang yang bila saya detect certain benda, saya jadi overly concerned. Dan sebab saya pernah mengalami fasa saya di tarbiyah tu pun macam tu. Maksudnya mujurlah nakib tu bersabar je lah dengan saya ni kan, sampai dah macam ni. Saya start faham usrah ni apa sebenarnya masa saya master. Masa-masa degree tu tak faham. Tapi sebab budak baik, macam ni. Ni kan jadi tajuk lain. Siapa pernah dengar tajuk sejarah usrah? Ada? Kalau saya cerita sejarah usrah, biasanya saya akan cerita sejarah saya sendirilah untuk map kan. Saya sekolah agama yang memang memaksakan usrah. So sepanjang sekolah tu memang dah bercita-cita, Allah, habis grad, habis sekolah nanti harapnya tak adalah benda-benda usrah ni kan. So lepas SPM, first time berjaya melarikan diri daripada usrah. Kemudian masa saya masuk Intech, saya buat A-level, classmate saya kat Hirok tu datang juga dan dia drag saya balik kan. Dan sebab saya budak baik, walaupun hati meronta, okeylah kan.
Lepas tu tahun 98 kekuatan ekonomi. Kita tahu yang kat Intech tu asalnya nak pergi UK. Tiba-tiba kekuatan ekonomi tak dapat pergi UK. Duit tak ada, JPA kata sorry lah, duit tak ada. Korang dapat scholarship kan, tarik balik lah. Tapi tempat pinjaman, korang kena bayar balik. Dan kedua, kau nak pergi overseas kan, local je lah, duit tak ada. So, saya pergi masuk Unit 10. That's the second time dalam hidup yang saya berjaya lari dari Usrah. Kemudian mamat tu masuk juga, dan saya pun, ya Allah kan, apalah nasib aku ni kan. Dia drag saya balik. Dan sebanyak tu sebab saya budak baik, saya tak gaduh lah. Saya tunggu bila nak grad ni kan, bila nak grad. So, pendeklah cerita, Alhamdulillah kerana saya budak baik tu saya tak lari. Tapi, dia akan berbeza bila saya dah grad atau dah master, baru ada satu daurah macam ni lah saya duduk kat belakang. Masa tu saya dah bawa budak-budak Intech. Saya drive, dia untuk dengar daurah, saya dah lepak kat belakang. Tapi, apa yang pecahan mata cerita masa baru terklik. Lah, Usrah untuk tu punya. Dia somehow baru terklik lah. Dan from that point onwards, saya jadi passionate lah. Passionate gila-gila. Dan kat situ saya realise, kalau kita ikut dengan kita ikut, oh this is what I want in life, dia punya trajectory tu akan jadi lain. Sebab tu saya always push untuk you frank je dengan Nakib tu, supaya kalau belum jumpa macam moment tu, macam baru faham dan sebagainya, keep on asking sebab once you dapat benda tu, you will become a different person. Dan sebagainya. Dan it's for your own benefit, dan juga untuk Nakib tu pun dia akan rasa senang sikit lah. Now, nak cerita kat sini ialah, bagi orang yang ikut Usrah ni, untuk umat, aku tengah di-train ni supaya satu hari nanti, aku cukup power untuk membantu umat. Akan berbeza cara kita berusrah dengan, tak apalah, jagalah hati Nakib ni kan. Faham ke? It will be very different. Ataupun ada orang yang berdakwah sebab dia beri jawatan. Faham? Macam Nakib kata, engkau dia jadi JK ni, so terpaksalah buat something. Now, kalau anda tanya ni, siapa yang lepas grad semua nanti masih bercita-cita nak usrah? Alhamdulillah. Siapa yang, tak apa. Now, this is just to relate dengan hasrat Al-Banna. The whole thing yang dia buat adalah untuk umat. Tak apa. Asnafur arba'ah. Kau perlu rehat ke? Sekejap you dah baru sampai lah tu nak rehat dah. Sekejap kita rehat 5 minit. Cukup rehat sebab kita sampai 12.30. Sebab kita baru di awal, ni baru mukadimah ni kan. Baru masuk, baru nak panas. But kita rehat, so feel free untuk reset apa semua tu. But in this meantime, kalau ada siapa-siapa yang burning question yang kena tanya juga from yang bukan tajuk ni lah, yang benda-benda tadi tu, guna peluang lah kalau nak tanya apa-apa, so that you have the clarity. Kalau ada Kalau tak ada, feel free untuk berjalan, meregang atau apa-apalah yang you perlukan. Di mana 10, sekarang 10.02. 10.07 je anda akan terus sambung Alright. Yep. Kenapa kena ada? Ke kenapa kita kena lalu? Ke kenapa apa? Maksudnya tak, kenapa perlu ada? Maksudnya ada benda tu supaya dapat pengisian berbeza ke ikut kita punya kata. Oh, okey. Dia ada dua sisi. Satu sisi input, satu sisi output. Kalau awak ni faham Setiap tempat ni, sebab kalau you faham kat ujung ni, dia dah cerita all output lah. Faham ke macam tu? Macam bila kata-kata nak lahirkan jadi kader dakwah ni, kader dakwah ni bukan menghadiri benda dah. Dia macam you go and you merubah dunia ke, faham? You berdakwah kepada kaum apa dah. This is fully, you are ready to output gila-gila. Ni kalau kita cakap output dulu So, tetapi transition daripada kita awal-awal yang mungkin aku tak kerti nak buat apa-apa, kepada memang boleh buat kerja yang besar, dia akan ada proses try buat level ni,
terlibat benda ni. Dan so dari segi sistem ni, dari segi level ni atau marhalah ni, the level of responsibility yang dia akan berikan kepada orang tu akan ramp up sampai okay, now you are fully ready. Tu from training punya perspektif lah. So orang di sini the level of responsibility yang akan diberikan tu memang berbeza. So kalau silap letak tu, dia jadi macam ada orang tu dia masih kat sini mentally, emosi apa semua tu, tapi Nakib ingat dia kat sini, dia akan agak stres lah sebab Nakib dah bagi benda level macam ni. Kawan-kawan dah penggerak, bom. Aku masih tak terjawab kat sini contohnya. So that's one benda yang Ana harap perlu dilakukan. Sebab tu cakap lah supaya okay, kita recover balik contoh Tu satu output load yang diberikan. Kedua, input ni pula ialah untuk equip dari segi kefahaman ke etc, supaya kita boleh perform at those particular level dan seterusnya. So input pun akan berbeza lah. Yang sesuai dengan, kalau kat sini ni sesuai untuk ready untuk this level of output. Yang ni untuk ready untuk this level of output, ni untuk ready untuk ni untuk ready untuk ni, and so on lah. So input pun akan berbeza sesuai dengan the need at that phase. Expectation output pun berbeza. So sebab tu kalau saya nak bawa dengan sirah kalau saya bawa dalam konteks sirah, you familiar dengan apa yang berlaku masa Uhud dengan Tabuk tak? Familiar dengan dua perang ni? Perang Uhud ni ada sahabat yang pemanah, yang dia assign data pemanah. Lepas tu dia buat kesalahan, dia turun, you tahu kan kisah tu lah tu, syahid kalah apa semua tu kan. Okay. So ni satu jenis kesilapan. Kat Tabuk ni ada beberapa orang yang dia delay sebab musim buah apa semua tu, dia delay, lepas tu dia tak pergi, dia tak join perang. Pernah dengar kisah tu? Tak pernah. Okey, tak apa. So yang ni kesalahan dia ialah pemanah tu dia assign you kena stay atas pemanah, tapi dia pergi turun and eventually jadi kalah. Okey, yang ni dia tak pergi perang. Dia macam Nabi kata jom kita pergi perang. Dia delay sebab ni musim buah, adalah macam musim menuai ke apa. Tapi dia delay tu until memang dah tak boleh nak catch up. Dia bukan tak nak pergi. Dia kata tak apalah, kau pergi dulu, nanti aku catch up. Tapi lepas tu dah terlambat. Okay, now dekat sini kesilapan dia menyebabkan ramai orang syahid apa semua kan. Kat sini perang Tabuk ni actually masa dia pergi sampai sana tak jadi perang. So tak adalah orang mati. Dia terpatah balik. Tetapi kalau you pernah dengar kisah sahabat macam Ka'ab bin Malik yang di pulau, pernah dengar? Dia kes dia ialah dia tak pergi join. Dan bila Nabi balik, Nabi tanya siapa yang tak join ni, ada apa alasan. So orang munafik semua bawa cerita lah kucing meninggal orang munafik, dan Nabi kata siapa yang bagi alasannya, Nabi kata okey. Tapi yang 3 orang beriman ni, dia kata kami tak ada alasan yang tak ada valid alasan lah. So sebab tu dia di pulau. Dan di pulau tu maknanya denda yang dahsyat lah, sebab maknanya semua orang jangan cakap dengan dia sampai so dia rasa macam sempit. Dekat sini pemanah tu, you tahu tak dia ada denda apa-apa? Tak ada. Dan sebenarnya kalau kita baca surah Ali Imran, ada Allah cakap kamu kena rahmat dengan diorang, maafkan diorang kan. Okey. Kenapa ana bawa cerita ni ialah orang yang buat salah kat sini, walaupun salah dia menyebabkan ramai orang meninggal, ramai syahid, Allah ajar Nabi kau maafkan dia. Sebagainya. Maknanya tak ada denda. Dekat sini kesalahan dia walaupun tak menyebabkan siapa mati, tapi dia denda bukan main dahsyat. Ceritanya, yang ni masa 3 Hijrah, masa awal Mekah, awal Madinah. Ni dah hujung sebelum Nabi dah nak wafat. So sahabat ni dia train, dan tu nak kata marhalah lah, maknanya di marhalah ni kesilapan yang nampak kecil, denda dia besar sebab you dah ready untuk kerja besar, responsibility besar, dan kalau buat salah tu denda dia sepadan dengan tu. Yang baru-baru ni silap pun tak ada denda-denda. Maafkan je, dia baru belajar. Faham? So naturally memang ada progress ni yang menyebabkan cara Nakib ke Murabi deal dengan kita tu akan berbeza. Sebab you kan dah faham responsibility. So you kena dia dah bahasa lain. Kat sini tak apa-apa, nanti do better faham? So those are natural progression of kita nak terdevelop until kita ready lah. So kalau kita sebab tu nak kata kita punya readiness dengan Nakib punya
perception tu seboleh mungkin match lah, supaya dia bagi load yang memang kita ready, the best lah. Kalau tak, dia ingat kita kat sini, ataupun kita dah ready kat sini, dia ingat kita kat sini, apa ni, bosannya gila kan. Tapi kalau kita sebenarnya sendiri kat sini, dia bagi kat sini, asal berat sangat ni. So those mismatch yang berlaku kalau. Tapi faham kan maknanya kenapa ada phase tu? Nombor-nombor ni is more of macam kita mengsistemkan dia based on apa yang kita faham lah. Tapi why the need of different ni, sebab different orang ni perlu dilayan berbeza. Sebab kalau semua orang dilayan macam belum apa-apa pumping apa semua tu, memang semua walaupun berpotensi dah lari lah, sayang lah. Sebab Allah sendiri cakap kat sini, kalau kamu tegas dengan dia orang ni, dia orang akan lari dari kamu, dalam surah Al-Imran. So maksudnya ada orang yang baru ditarbiah, bila buat silap walaupun silap yang dahsyat, jangan marah dia orang, dia mula ready dimarahan. Faham? So that's how normally manusia memerlukan proses sebelum dia ready for something big lah. So that's why the need of by phase, bukan terus kau nak dakwah kan, boom, dia tak boleh gitu. Faham? Ada lagi soalan? Ada soalan? Ha? Tadi ada sebut pasal orang dapat jawapan yang ni sebab orang user. Kita nak tahu macam mana. Oh, yang kisah anak tu ke? Tu jadi satu daurah ni kan. Sekejap secara anda cuba simplify lah kan. Okey. Tadi siapa yang cakap khalifah? Enti ke? Ke siapa? Belakang ke siapa yang cakap khalifah tu? Maksudnya nak fulfill jadi khalifah. Okey. Kalau based on surah Baqarah, wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah kan. Khalifah tu. Ni kalau pendek cerita lah, sebab biasanya ada daurah, didaurahkan So kalau sebab ente tanya, ente terima tak kalau anda kata ni sebab anda nak kongsikan apa yang anda faham, tapi just nak, if you can understand, kita semua kena fulfill this responsibility. Do you accept? Okay. Now, responsibility dia ni, kalau you baca surah Baqarah, sebab surah Baqarah yang cerita pasal khalifah ni, ayat 30 tu, ayat Allah cakap aku nak jadikan khalifah, lepas tu Allah terus cerita pasal Nabi Adam, that's the first khalifah, and so on. Tapi nak di shortkan dia, kalau you baca second half surah Baqarah, contohnya ada kutiba alaikumusiyam, diwajibkan puasa. So itu first layer responsibility khalifah, kita dengan Allah. Faham maknanya puasa apa semua, kita dengan Allah. Lepas tu ada kutiba alaikum iza hadara ahadakum maut in tara kharin wasiyah. So wajib wasiat. Itu representatif adalah kita dengan orang lain. Maknanya kita ada juga responsibility dengan parent, dengan jiran, bla bla bla. Lepas tu kutiba alaikumul qisas, diwajibkan qisas, kita juga ada responsibility untuk sistem negara. Lepas tu kutiba alaikumul qital, kita ada responsibility kalau jihad ni ialah dengan negara lain. Ni pendek cerita So, if you understand tugas khalifah ni, kena fulfill empat-empat benda ni tanpa terkecuali. Maknanya kalau aku dah beramal untuk Allah, tak, dia ada empat lagi, dia ada kau dengan orang lain, maknanya anak, parent, apa semua ada responsibility khalifah juga. Dengan sistem negara, kena make sure sistem tu Islam apa semua tu. Negara lain yang belum Thailand, bila nak sampai Islam apa semua tu, you have the responsibility juga. Now, that's the basis lah. Siapa yang dah terima benda ni, how to fulfill benda ni? How to fulfill. So kalau Al-Banna dia gariskan, kita ada maratib amal. You pernah dengar ke maratib amal? Okay. Maratib amal ataupun stages of amal yang sustainably can reach sampai ke atas lah. And the fundamental behind this is usrah tu lah. Usrah tu kalau nak quantifykan apa yang dia train kita, satu, kita ni jadi orang yang kalau kita lukis Superman, maknanya jadi orang yang power lah. Maknanya we can do the responsibility that is needed at the higher level of responsibility. Itu satu. Maknanya quality diri. Kalau yang biasa dengan 10 muasafat tu, jaga masa pun power, bermanfaat, etc. lah. Qawil jismi sebagainya. Second ialah, this level of responsibility is impossible kalau power pun, tapi tak reti work in team. Ataupun dalam bahasa Arab dia ialah amal jama'i atau bekerja secara berjamaah. Right. So usrah ni akan train kita untuk complete benda ni supaya kita boleh laksanakan benda ni, supaya semua ni settle dan tugas khalifah kita settle.
So that's when it click for me lah, in the sense macam, oh patutlah. Contoh kalau siapa yang join Usrah just untuk jadi lebih baik, tak ada masalah dia tak datang daurah. Faham tak ayat tu? Sebab saya pernah ditanya oleh anak Usrah, bang, kalau saya tak datang daurah bukan jadi jahat pun. Which is true. Kalau dia punya persepsi Usrah ni untuk jebab dia baik je, so tak datang daurah is not the problem. Tapi if I understand now, I'm being trained untuk boleh kerja dalam struktur bersama dengan struktur dakwah ni, then that is the primary latihan. If we schedule macam ni, you boleh commit tak dengan schedule tu? Then you can work in a structure. So that's where, oh sebab tu wasilah ni. Sebab kalau you tak faham benda-benda ni, dia susah nak justify kenapa kena daurah. Saya kalau tak datang daurah pun just tak dengar something je. Tapi kita bila bekerja dengan structure, dia ada struktur, dia ada schedule, dia ada apa. Then if you can work within that, maknanya kita semua akan sibuk tau. Kita kerja sibuk. The ability untuk dengan kesibukan masing-masing ni, when we set this is our commitment, we semua boleh maneuver kehidupan untuk commit. That's the quality untuk boleh buat semua benda ni lah. And commit dengan usrah, daurah, katibah tu is the first level of training lah. So bila you klik semua benda tu, dia jadi baru contoh bila kita kata, oh ni jadual daurah kita, oh I accept it as a training. Kalau tak, dia jadi macam tajuk dia apa, kalau tak menarik, kalau menarik saya pergi. So dia akan jadi gitulah. Tapi when I understand tu baru macam kita tahu kita sedang di-train untuk jadi orang yang begini, to do something big in the future, macam tu lah. So that's when my behaviour dalam usaha tu berubah lah. Faham? Alright. Alright. Now, alangan tu, thank you for yang bertanya. Now, bila kita tak faham something, should we ask kenapa? Ada dalil tak? Nak nak tambah. Okey. Nak tanya satu soalan ini kita dah sambung kan? Tadi kita sebenarnya dah lebih 5 minit. Tapi soalan dah teruskan je. Semua family dengan tasbih kafarah? Ya subhanakallahumma bihamdik sampai habis kan? Siapa yang tahu kenapa kita baca tasbih kafarah? Faham soalan? Siapa yang tahu kita baca sebab apa? Tahu? Tak tahu? Tahu? Yang lain tahu tasbih kafarah, tapi tahu tak kenapa? Ya, okey ke tak ni? Semua dah macam jam ke apa? Now, siapa yang tak pernah tahu? Okey, kalau anda tanya soalan macam ni tasbih kafarah ni Nabi ajar ke tak? Siapa boleh jawab? Siapa rasa confident dia ada jawapan? Adakah tasbih kafarah ni yang subhanakallahumma bihamdik sampai habis tu? Adakah Nabi ajar ke tak tahu siapa tak ajar? Siapa yang rasa dia tahu jawapan dia? Sekejap, kau ni okey tak ni? Ke tangan tak boleh berfungsi? Okey. Nabi ajar. Okey, so agak-agak kan? Okey, of course siapa yang ni sebab kita dah pernah tanya. So siapa yang tak pernah jumpa, please bukalah dalam Riyadhus Salihin ada boleh jumpa. Tapi kenapa anda suka highlight benda tu? Sebab that's one of the thing yang setiap habis program kita baca. Tapi dia jadi sedih bila most of us tak tahu pun kenapa kan? Dan dia ada efek bila kita buat something sebab tak tahu, dan kita buat something dengan tahu. Now, nanti ni task untuk you untuk cari tapi ini just short version of it Dalam salah satu hadis, Nabi SAW tengah macam berkhutbah lah kat depan atas mimbar. Lepas tu hujung tu Nabi pun bacalah subhanakallahumma bihamdik and so on Lepas tu terus ada sahabat tu tanya, ya Rasulullah, apa tu? Kenapa dia tanya? Siapa boleh agak? Dia tak tahu kau je yang patut baca ke, sepatutnya kita baca ke, apa ke, untuk apa dan sebagainya. Dan Nabi jawab, ini adalah sebagai kafarah kepada sepanjang majlis tadi. Kafarah tu macam menutup dosa lah. Maknanya kalau ada tadi sepanjang tadi tu mengumpatlah lecturer ni, Allah bosan ke apa benda, kita nak keluar dari kelas tu tanpa dosa kan. So tasbih kafarah begitu. Now, hadis tu menunjukkan bila sahabat tu tak tahu kenapa kita buat, dia terus tanya.
Kita ni kadang-kadang dah buat bertahun-tahun tak pernah tanya kan. Itu satu masalah kita lah. So make sure, Kak kenapa ni? Tanya je. Kak sebenarnya saya tak faham kenapa Ustazah. Tanya je. Second, cara kita buat sama tak? Ana dilatih tasbih kafarah ni dia kecil di sekolah. Tapi cara kita sebab di hujung kelas tu, cara kita subhanakallahumma wa bihamdika. Sambil kemas beg lah, sambil kemas beg. Kalau orang yang baca tu untuk minta ampun daripada dosa, dia baca macam tu tak? Tak kan? Dia akan ada serius lah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Maknanya dengan harapan, ya Allah, tadi sepanjang kelas dah mengumpat cikgu depan lah apa semua tu, hapuskanlah dosa tu kan. Macam tu lah dia punya tu kan. Mood dia akan lain. Bezanya adalah sebab mana Selama tu baca sebab tak faham pun kan. So sama jugalah. Kalau kita buat surah, kita daurah, kita buat solat, kita apa-apa, kalau kita tak tahu kenapa, memang cara kita buat tu memang tak ada faedah lah. Quote-unquote tak ada faedah kan. Dia sayang once kita faham, cara kita buat tu akan suit dengan why kita buat. Okey, soalan nak sambung Asnafu arba'ah. Bila Al-Banna dah start dengan cerita passion dia, kenapa dia buat dan sebagainya. So, ada 4 kategori yang Al-Banna kata di depan dakwah kita ni, ada 4 kategori lah. Ada mukmin, ada mutaraddid. Ni dia punya buat Arab ni. Ada naf'i, ada mutahamil. So, kita akan beri satu-satu Yang first, mukmin. Mukmin ni orang yang beriman lah. Orang yang beriman Siapa karakter ni? Al-Banna kata bila dia dah present dakwah dia, mereka ni adalah orang yang dah yakin dengan dakwah kami dan benarkan perkataan kami, kagum dengan prinsip kami, tenang dan tenteram hati. Maksudnya, okey, dia orang ni buat benda yang bagus, rasa boleh ngam dan sebagainya. So, itu yang dikategorikan dengan mukmin. Ni mukmin bukan dalam konteks mukmin beriman kepada Allah tu. Ni maksudnya yang mengimani apa yang Al-Banna dan Ikhwan buat. So, untuk orang yang macam ni, apa yang kami akan buat? Kami akan ajak untuk segera join sekali dan bekerja bersama kami. So tu dia straightforward. So bila Abang kata dakwah kita untuk ni akan macam ni, cara ni macam ni, if you are convinced, jom kita terus buat. Right. Kenapa nak ajak tu? Supaya jumlah mujahid ataupun orang yang berjuang ni semakin ramai dan suara pendakwah ni akan semakin meninggi. Right? Faham If tadi anda kata macam murabi mengharapkan jadi murabi ke, atau kita tadi kata murabi atau nakib mengharapkan kita jadi pendakwah dan sebagainya. Siapa yang rasa itu memang ikhlas ke tak ikhlas? Faham tak soalan tu? Okey, kalau macam ni, kalau murabi kita ikhlas bawa kita, dia akan mengharapkan kita jadi something ke dia tak kisah kita jadi apa-apa pun? Macam tu ni keluar cerita lah. Sebab kalau punya topik ikhlas ni, ada satu insiden yang anda tak pernah lupa lah. Masa tu anda tengah makan kat kafe, makan kat sebelah ni ada yang bersembang, yang somehow sembang dia menarik dan anda makan sambil memasang telinga lah. Sampai satu babak tu, yang lelaki tu cakap, awak, saya ikhlas suka awak ni. Dia ikhlas ke tak? Saya macam nak cakap je, kalau ikhlas pergilah jumpa bapak dia kan. Tapi anyway, so itu ikhlas ikhlas Melayu kan. Tapi bila kita kata kalau kita buat ni kerana Allah, contoh kalau saya ni mendidik anak usrah saya seikhlas mungkin, obviously saya akan bawa dia supaya dia boleh fulfill dia punya potensi untuk meramaikan pendakwah. Sebab memang dunia ni, kalau you realise realiti dunia ni, pendakwah sedia ada tu amat tak cukup tangan. Right? Memang we need a lot and a lot more pendakwah. Kalau yang mengharapkan jadi murabi pun je, sebab jumlah nakib murabi pun tak cukup. So begitu So maknanya kalau you are convinced, kalau you yakin, jom lah, memang we need you. Right. So dia tambah lagi iman tak bererti tanpa disertai amal. Akidah tak berfaedah bila tak diorong untuk merealisasikannya dan berkorban di jalannya. Maksudnya, kalau betul you dah convince, memang sepatutnya you berdakwah dan inilah cara dakwah yang paling bagus. Kalau you iman benda tu, you yakin benda tu, still tak ada faedah kalau saya yakin. Tapi tak apalah bang, maksudnya apa faedah macam tu kan. So itulah dia punya point. So sebab tu kita memang ajak. Right.
Generasi sabiqun al-awwalun, generasi yang terawal dulu, Allah lapangkan dada untuk terima hidayahnya, ikut jejak Nabi, beriman kepada risalah, berjihad dengan sebenar-benar jihad, diganjari Allah dan saham dari yang menurut jejak langkah tanpa kurangi pahala yang menuruti. Faham tak ayat ni? First, generasi sabiqun al-awwalun tu pada sahabat-sahabat yang awal lah. Dia orang ni Allah menyebabkan dia orang terima hidayah, ikut apa yang Nabi buat, beriman kepada risalah Nabi, dan memang dia berjihad dengan sebenar-benar jihad. Tu clear kan? Kat sini pula ialah pasal ganjaran dia. Sebab dia lah generasi awal yang akhirnya dituruti oleh generasi sebelumnya, macam sahabat, tabi'in, tabi'in sampai kita. Familiar tak dengan hadis yang siapa yang memulakan satu sunnah yang baik, kemudian ada orang follow, kita akan dapat pahala dia tanpa mengurangkan pahala dia. Biasa dengar? Right? So, siapa-siapa yang memulakan satu trend dan orang follow trend tu, kalau trend tu menghasilkan pahala dan terus pahala tu bergantang. Tapi kalau siapa yang buat trend yang memang lara dan berdosa, ramai yang follow, dia berdosa pun gantang juga berdasarkan hadis tu. Now, kalau dalam bab ni antum dah lalu ke surah Al-Kawthar? Pernah baca cover dalam surah Al-Kawthar? Pernah cover? Ada yang belum? Pernah? Pernah? Kita ingat dah? Pernah Now, dalam surah Al-Kawthar ni, so kalau dah pernah refresh sikit dalam surah Al-Kawthar ada part inna syani'aka huwal abtar. Sungguhnya musuh-musuh kamu tu ataupun orang yang benci kamu tu, dia orang lah yang terputus. Background daripada surah ni adalah ada orang musyrik yang ejek-ejek Nabi, batara Muhammad telah terputus. Sebab apa? Siapa ingat? Anak lelaki dia meninggal. Sebab Nabi ada anak perempuan, ada anak yang hidup tapi semua perempuan. So meaning what? Tidak ada lagi bin Muhammad. Yang ada adalah binti Muhammad. Betul tak? Dan binti Muhammad bila dia kahwin, contohnya anak dia kahwin dengan Ali. So cucu dia yang Hasan Hussein bin Ali, bin bapa Ali, bin Datuk Ali. Dia kisah kan, maknanya tak ada orang dalam dunia dia boleh claim bin Muhammad sebab tak wujud. Faham kan? Sebab tak ada anak lagi. Sebab tu dia kata terputus, maknanya tak ada Bani Muhammad, tak ada. Sebab Bani tu macam kalau Bani Hashim tu, Hashim lah tu ada anak cucu dia kan. So Muhammad dan anak cucu dia tak ada from bin tu. So dia kata Muhammad telah terputus. Tapi Allah tegaskan dalam ayat tu, inna syani'aka huwal abtar. Siapa faham? Set-set itulah yang terputus. Kalau biasa nak buat analogi macam ni, yang biasa dengar kan. Ada beza tak antara, contoh, kita ada adik, semua tak ada anak lagi kan? Adik adik kecil kita main kat playground kat luar rumah. Tiba-tiba dia gaduh dengan kawan dia dan kawan dia ajak dia. Kau ni bodoh lah. Contoh kan. Lepas tu dia nangis jumpa kita kan. Kak, dia cakap saya bodoh. Lepas tu kita cakap, dia orang pun bodoh ke? Apa maksud dia? Ada beza tak kita cakap, dia orang yang bodoh dengan dia orang pun bodoh ke? Ada beza tak? Satu tu ialah mana dia orang yang bodoh. Satu, akak tahu kau bodoh. Tapi dia orang pun bodoh ke? Faham kan beza? Surah ni Allah cakap apa? Inna syani'aka huwal abtar. Dia orang yang terputus. Maksud dia apa? Mana ada kau terputus? Dia orang yang terputus. So dia menimbulkan satu persoalan. Bani Muhammad tak ada. Tapi Allah declare Nabi tak terputus. Kat mana? Nabi bina sahabat. Maknanya legasi dakwah tu yang tak terputus. Bin Muhammad tak ada. Tapi legasi dakwah tak terputus. So, daripada Nabi Muhammad SAW, para sahabat, dia punya legasi dia tak terputus sampai 1400 tahun kan? Siapa yang bercita-cita macam tu? Maksudnya kita tak tahu berapa ribu tahun lagi nak kiamat. Tapi aku naklah jadi, aku ada downline, yang tak terputus. Siapa yang nak macam tu? So pahala dia akan jadi gila-gila bergantang lah. Berbanding kita hidup ni je pahala kan. Dengan orang yang anak usrah dia, cucu, cicit usrah, cuit usrah kan. So, siapa yang ada cita-cita gitu, dia takkan puas hati downline usrah dia mandul. Bahasa tu rasa kasar lah. Macam anak usrah aku ni tak ada anak usrah, mesti dia akan tension. Sebab downline dia habis lah. Macam aku bawa kau mengambil masa aku kan. Itu bahasa kasar lah. Sebab tu semua siapa nakib yang ikhlas dan nak ganjaran yang banyak, dia akan melatih anak usrah dia supaya
reti bawa lagi dan maknanya aku dah mati 1000 tahun pun macam bersama-sama lagi. Seperti mana Nabi dan para sahabat. So harapnya siapa yang dah cover surah tu sepatutnya kita tertrigger, aku pun nak downline yang tak terputus. Kan? So gitulah. Alright. Tu golongan yang pertama. Kalau yang yakin kita ajak. Golongan yang kedua pula mutaraddid ni orang yang ragu-ragu, orang yang ragu-ragu Mungkin ada orang yang belum dapat kejelasan, belum kenal makna keikhlasan. Mungkin dia macam, benda dia orang buat ni, tak faham Ataupun, ya ke dia orang ni? Konon je lah ikhlas. Maksudnya macam tu lah. Ada orang yang masih suspicious. Ya ke Albana ni? Betul ke dia tahu apa dia buat? Betul ke dia ikhlas? So, Albana kata, kalau ada orang macam ni, kami biarkan bersama dengan keraguannya. Kami saran tetap berhubung lebih dekat, kaji tulisan kami, kunjungi pertemuan kami. So dia ada dua benda kat situ. Kita tak gaduh lah pasal aku ikhlas kot. Dia tak gaduh. Macam kalau dia ragu, biar je lah dengan ragu. Tapi still bacalah tulisan kami, tengoklah kami kan. Supaya one day, dia akan sambung dia. Maksudnya, macam tu Maksudnya dia bukanlah biar terus. Dia masih, Yalah, masih ajak, masih jumpa dan sebagainya. Setelah itu, insya-Allah dia akan percaya kepada kami. So, maknanya Al-Banna ni masih optimis. Maknanya, kalau dia ragu-ragu, tak apa. Feel free to ragu-ragu. Tapi terus tengok kat orang ni, terus join, terus sembang. Because one day, insya-Allah, you akan tahu juga. Memang kita buat benda ni bukan untuk kepentingan diri dan sebagainya. It will come over time. Memang begitulah keadaan orang-orang yang ragu dari kalangan pengikut Rasul dahulu. Ada orang yang macam Abu Bakar, Umar tu masih Islam awal. Kan ada yang, siapa kenal Abu Sufyan? Sepanjang-panjang cerita kan Abu Sufyan tu geng musyrik kan? Until Fatu Mekah baru dia masuk geng Islam. So memang ada orang macam tu. So abang kata memang ada orang macam tu. So kalau dia masih ragu-ragu, masih dia tak confident, jangan gaduh dengan dia. Terus je lah kan. Hopefully one day dia akan faham juga. Alright? Tu golongan yang kedua. So kita tak adalah gaduh macam, ni aku tunjuk sikit kau punya bodoh kan. Dia taklah gitu kan. Kita ni kadang-kadang sama orang yang konon-konon nak berdakwah dekat online tu macam tu kan. Macam orang tak faham je dia terus nak gaduh Yang ketiga, naf'i. Naf'i ni orang nak manfaat lah. Ada juga orang yang kau nak ajak aku ada allowance tak? Kan? Maksudnya kalau aku bagi masa aku dapat apa? So ada orang pula yang nak manfaat lah basically. Naf'i ni dia nak manfaat Kalau macam tu kami katakan kami tak ada apa-apa lah. Kalau kau join pun memang tak dapat. Kalau join ni ada allowance tak? Ada kereta company tak? Ada sorry lah, kita memang tak ada apa-apa kan. Kecuali yang boleh bagi pahala lah. Kalau Allah bagi pahala, kalau awak ikhlas, kalau Allah tahu awak memang buat benda baik ni, insya-Allah Allah yang akan bagi pahala. Kita orang tak bagi apa-apa. So tu claim Al-Banna lah kalau orang yang memang cari benda kan. Kami tidak punya populariti dan miskin harta. Urusan kami hanyalah korbankan apa yang ada pada kami dan serahkan segala di tangan kami, serahkan segala di tangan kami. Setelah itu kami harap keridhaan Allah dan sebaik pelindung dan penolong. Right? Bila Allah singkap tabir penutup hatinya dan hilangkan keserakahan jiwanya, dia akan tahu apa yang ada di sisi Allah jauh lebih baik dan kekal. Dan dia akan bergabung dermakan kekayaan dunia untuk pahala di akhirat. Now, kalau kita faham, walaupun sebab tadi yang first golongan yang yakin kan, oh betul lah kau buat ni dan sebagainya. So kita ajak. Kedua, orang yang macam, ya ke, suspicious ke kau ni. Yang ketiga, aku nak something baru aku join. Al-Banna ada cara nak menangani dia orang, tapi still Al-Banna agak positif. Tapi insya-Allah one day nanti dia akan tahu juga akhirat tu lebih bermakna dan sebagainya. So kita still optimis dan positif dengan orang-orang ni. Kalau dia tak sekarang, insya-Allah one day kan. Seandainya tidak sedemikian, Allah tak perlukan orang yang tak sedar Allah yang paling berhak atas dirinya, hartanya, hidupnya dan matinya. Maksudnya if sampai hujung pun dia memang kalau nak join bagilah duit apa benda, tak apalah. Allah tak perlu pun orang begini Yang keempat, mutahamil Mutahamil. Ni orang yang memang ni dah lagi lain macam Mungkin pula ada yang berprasangka buruk dan ragu-ragu. Ada pula yang macam ni kan. Tak ada apa-apa pun dia ni. Ia tidak melihat kami melainkan dengan kaca mata hitam pekat. Ia tidak berbicara tentang kami melainkan dengan sinis. Ia tenggelam dalam hururnya dengan melampau itu dan bertahan dengan prejudisnya.
So ada orang yang macam kita buat baik pun dia still mesti ada niat jahat. Maknanya dia tak ada lain, memang dia sangka buruk sepanjang. So ni dah kategori yang keempat. Kami hanya mohon agar Allah memperlihat kepada kami dan mereka kebenaran sebagai kebenaran, rezekikan kami untuk ikuti kebenaran. Serta memohon agar Allah memperlihatkan kepada kami dan mereka kebatilan sebagai kebatilan dan rezekikan kami untuk jauh dari kebatilan. Semoga Allah ilhamkan kesedaran kepada semua. So yang ni macam kita doa kepada Allah je lah. Dah beyond, maknanya kalau apa yang kita buat baik pun dia still mesti kau niat jahat. So kita doa je lah. Semoga Allah tunjukkan kita dan dia yang benar tu benar, yang salah tu salah. Kami selalu ajak jika dia sedia terima ajakan serta berdoa kepada Allah untuk mereka. Dato' dia bawa ayat ni lah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha' wa huwa a'lamu bil muhtadin. Okay. So bukan kita yang memberi hidayah. So maknanya tapi still kalau kita perasan any which group kita still positif, kita still ajak, kita bukan macam ni kalau macam ni neraka lah tempat kau. Dia tak ada yang Albana cakap macam tu kan. So ada yang insya-Allah tunggu masa, ada yang terus jangan tengok, insya-Allah one day hati akan terbuka. Kalau macam ni pun tak apalah, kita doa hopefully satu hari nanti Allah membuka hati dia lah untuk lebih positif. Sungguh pun begitu, kami tetap mencintainya dan berharap ia kembali kepada dakwah kami. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. So dia ambil roh ni lah. Maksudnya Nabi tu bila ada kaum yang macam baling batu apa semua pun masih, ya Allah ampunkanlah dia orang ni tak tahu. Contohnya macam kita taklah doa cepat-cepatlah dia masuk neraka ke kan? Tak Okay, so boleh terima ni maknanya mind setting yang kritikal lah sebagai pendakwah sebagai pendakwah. So some of yang macam claim dakwah sehari ni amat cepat untuk menghukum orang lah. Tahu-tahu je macam ni neraka dan ni neraka kan. Okay. Kini tiba saatnya setiap Muslim untuk memahami tujuannya, menentukan orientasinya dan beramal sesuai orientasi hingga sampai kepada tujuan. Right? So, everyone have understood. Now you should actually be doing based on apa yang kita nak capai lah. Adapun kelalaian, bisikan-bisikan yang melenakan, hati yang lengah, kedudukan yang membabi buta, sikap mengekor pada setiap yang berseru, itu semua tak layak dimiliki orang yang beriman. So, dia buat claim kat sini ialah orang beriman shouldn't have certain criteria kat situ lah. Sama ada yang macam konon-konon dah yakin sepatutnya berjuang tapi lembek lagi. Ataupun yang mudah terkesan dengan orang-orang yang mendakwah dan sebagainya. Okey. So ni saya punya statement lah. Aku, maknanya ni soalan masing-masing Albana sebut empat golongan kan. Aku kalau kategori mana? Bila Albana dah cerita pasal dakwah dia apa semua tu, aku yang macam aku yakin. Kan, maknanya saya pun dah cerita contoh benda-benda kan. Aku yakin, jom aku macam tu. Ataupun aku masih ragu-ragu, ataupun yang ketiga aku join ni, aku ni mahal tau. Kenalah bagi something, mesti ada jahat kan. So ni satu soalan kepada diri masing-masing lah. Aku dekat yang mana dan aku patut buat apa So siapa yang dah ada keyakinan, Albana cakap tak gunalah yakin tapi tak buat. Siapa yang masih ragu-ragu minta tanyalah. Kak saya masih tak faham kenapa kena kan tanya. Dan sebagainya. Jujur dengan diri, transparent dengan murabbi. This is my humble and honest harapan. Jujur dengan diri sendiri dan be transparent dengan murabbi. Kalau ada apa-apa yang tak clear, tak setuju, tak nampak, direct je dengan murabbi. Kalau tak sesuai masa liqah atau halaqah, buat appointment masa luar halaqah. Fana. Kalau translation Indonesia dia translate sebagai totalitas, totality. Dakwah belum diberikan haknya kecuali bila telah difahami berbagai aspeknya, beri segala biaya yang diperlukannya, baik jiwa, harta, waktu dan kesihatan. Siapa faham ayat ni? Dia kata dakwah ni ada hak dia atas kita. Kalau kita kata aku nak dakwah, okey, dakwah ada hak atas kita. Dan kita belum bagi hak dakwah tu. Kalau kita belum faham pun dakwah ni kena buat apa semua kan, faham pun tidak,
Dan kita belum bagi kita punya jiwa, harta, waktu dan kesihatan kita untuk dakwah tu. So, that's dia punya statement lah. So, dia jadi macam orang yang betul-betul memberikan hak dakwah tu, memang dia akan fana dengan dakwah tu lah, ataupun dia akan hidup dia totality dakwah. Siapa yang hafal ayat ni? Surah At-Taubah ayat 24. Ada yang hafal? Sebab kita tak letak translation kat sini. Boleh tengok translation kalau saya tak faham ni. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa 'ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdil qaumal fasikin. Katakanlah, seandainya sekiranya bapa-bapa kamu aba'ukum ataupun anak-anak kamu ataupun saudara-saudara kamu ataupun pasangan-pasangan kamu ataupun asyiratukum ni apa siapa ingat? Lupa lah asyiratukum ni apa. Ataupun harta amal ni tanaftumuha yang kamu takut hilang ataupun harta kamu ataupun perniagaan kamu yang kamu takut rugi ataupun rumah-rumah kamu, tempat tinggal kamu lebih kamu cintai daripada Allah ataupun dan Rasul dan jihad di jalannya, maka tunggulah sehingga Allah memberikan urusan dia. So dia macam ayat ancaman lah. Kalau keluarga kita, rumah kita, harta kita, perniagaan kita and so on, you lebih sayang daripada Allah, Rasul dan jihad, tunggulah. Macam ayat dia gitu lah. Tunggulah sampai Allah turunkan something kan. So ayat tu kalau difahami begitu tu, dia ancaman yang berat So kenapa ayat tu begitu? Kenapa kena sampai macam so ayat ni dipetik untuk menggambarkan orang yang memang memahami dakwah tu, dia memang dia all in lah. Dakwah tidak terima persekutuan. Tabiat dakwah adalah keterpaduan. Siapa yang sedia, ia akan hidup bersama dakwah dan dakwah hidup bersamanya. Now, again, bila benda ni dia cakap dalam konteks, kalau yang siapa yang tanya soalan ni, dia cakap dalam konteks yang kat sini kat ujung ni. So, kalau kita yang rasa macam heavy je, memanglah sebab dia cerita di hujung ni. So, the whole process kita ni ialah menghala ke situ step by step, little by little lah. Jangan terasa terpressure macam soalannya esok nak kena macam ni. Tapi cita-cita tu perlu ada. Maknanya hopefully one day aku akan jadi macam para sahabat. Hopefully akan dapat kerajaan syurga macam mereka juga kan. So dia a journey lah, a journey ke sini. Cerita beza persekutuan dan keterpaduan. Beza. Tak terima sekutu ni macam syirik lah. Dalam konteks. Ni macam komprehensif lah. Maknanya the whole of our life is dakwah. Tu bahasa yang macam ni. Kalau macam ni macam, kalau contohnya, kalau sebab word sekutu ni syirik, tahu kan syirik. Kalau dalam bahasa Melayu yang kita ambil syirik ni syarikat kan. Syarikat ni ada banyak owner, dia jadi syarikat kan. Syarikat sebab la syarika lahu tu, word syarikat tu lah kita ambil je bahasa Melayu kan, syarikat. Bila kita mensyirikkan Allah, kita tak mensyirikkan Allah. Tapi bila orang mensyirikkan Allah, dia mempartnerskan Allah. Kalau bahasa Inggeris kan make partner with Allah. Itu syirik. Maknanya bila kita anggap Allah ni ada partners dia, so itu syirik yang Allah tak terima. Maknanya dia tak ada partner, dia satu-satunya. Bila kita kata Allah ni ada pula berhala kat sebelah ke whatever lah. Itu satu. Bila dakwah ni dipersatukan tu, soalannya macam aku dakwah juga, tapi live juga, tapi apa-apa juga. So dia kata dakwah ni tak terima benda tu. Dia macam bila orang masuk all in lah. Maknanya kehidupan kita tu diwarnai oleh dakwah. Bukan ana dakwah weekend. Weekdays apa pasal dakwah kacau aku ni. Dia dakwah tu dia bukan begitu nature dia. Faham? But again, siapa yang rasa macam heavy-nya, jangan risau. Dia tu cerita di sinilah. Cerita maknanya the ultimate outcome-nya kita nak jadi orang yang memang Allah berikan martabat begitulah. Tapi it's a journey, macam mana nak jadi tu. Dia bukan satu hari punya cerita lah. Sahabat pun yang kita cerita pasal tadi Uhud ke Tabuk tu pun makan masa bertahun sebelum mereka jadi the final version, sebelum Nabi ready nak diwafatkan. Sebab
Sahabat, antum baca ke sirah yang kisah-kisah yang macam kelakar, macam kata kelakar ke? Siapa yang korang hafal surah Jumaah kan? Kan di sebalik cerita tu ialah Nabi tengah berkhutbah. Sahabat tengah dengar khutbah. Tiba-tiba ada rombongan datang. Semua, oh, apa khabar macam ni kan? So Nabi so kita boleh bayang tak? Kita macam astagfirullah, sahabat ni apa? So kalau kita macam Nabi tengah cakap takkanlah kita apa kan? Macam kita lecturer pun kita tak buat gitu kan. Tapi memang sahabat tu ada karakter dia yang lepas tu dia muhasabah. Maknanya dia nak jadi final version tu memang makan masa lah. So kita pun gitulah. Dia bukannya sahabat tu syahadah je tiba-tiba jadi gitu kan. There's a process. Tapi cerita-cerita tu kena ada. Sebab kalau kita memang tak nak lah dakwah semua. Tak nak lah. Yang tu kita kena cover bahan-bahan yang awal. Apakah yang dapat kalau kita jadi itu kan? Oh, syurga macam ni ke apa. Baru kita mengidam nak jadi itu kan. Jawab. Right. Siapa yang tak sanggup untuk pikul beban ini, ia terhalang dari pahala mujahidin. Tertinggal bersama orang yang tertinggal, duduk bersama orang yang duduk, dan Allah akan ganti dengan orang yang sanggup pikul beban ini. Ini satu hakikat lah. Allah sentiasa ulang je macam you tak nak tak apa, banyak je orang lain. Allah boleh tukar dengan orang lain kan. Dan sebenarnya Bani Israel cerita dia tu lah. Dengan dia sangat, Allah kata tak apalah, kami bagi kepada umat Nabi Muhammad SAW kan. So lepas tu legasi dia terus tak ada lah. Sekarang ni dia jadi cerita dulu je Bani Israel tu kan. So kita dalam dunia sekarang agak interesting tau. Orang kata macam ni, siapa yang perasan satu fenomena, kadang-kadang kita terpaksa bawa pendakwah dari barat. Macam kita buat program dakwah kan, speaker dia ialah orang putih. Siapa pernah tengok macam tu? Ke korang tak tahu program dakwah? Ada orang pernah buat soalan ni macam interesting kan? Maksudnya, adakah one day dia orang lagi power dakwah daripada kita? Padahal kita yang lebih lama Islam as a nation apa semua daripada dia kan. So point tu real. Maknanya kalau Melayu ni ngada-ngada sangat, aku boleh bagi je negara lain yang jadi pendakwah ni. Kau jadi je lah benda lain. So that's the worry lah. Benda tu boleh ditarik balik sebagaimana Bani Israel tu ditarik balik kelebihan tu. So kalau kau tak nak, aku cari je online. Maknanya tu yang kita risau. Islam tu confirm menang. Kita je lah are we the winning team ataupun kita tertinggalan. Okay. So as muhasabah, adakah dakwah ni kerja part time? Again ni kita cakap pasal final where we are heading. Siapa yang selama ni membayangkan dakwah tu kerja part time? Bismillah. Itu satu soalan. Adakah dakwah ni pahala tambahan? InsyaAllah lah, kalau anda rasa macam perlukan pahala tambahan, anda dakwah lah sikit-sikit. Sekarang ni pahala tengah banyak. So adakah waktu lapang? Now, siapa yang teruja nak jadi macam para sahabat? Ada? Ada Nabi pernah tanya tak para sahabat, kita nak pergi perang Badar ni, ada yang free tak? Ada yang free nak pergi? Ada tak pernah macam tu? Tak ada kan? So para sahabat tu memang di-train. Ni bukan cerita siapa lapang tak lapang. Dia macam now is the time gear kan. So that's where proses ni melatih kita. Maksudnya sistem tarbiyah kita, sebab tu dia susunkan macam ni. Antum masih diuji level student tau. Level student maksudnya kita ada daurah waktu tu. Tiba-tiba assignment pula ada lecture bagi kan. Siapa yang dah sampai rutin yang macam bila dia macam tu make sure lah assignment tu siap supaya tak kacau esok. Siapa yang dah sampai macam tu? Lambat lagi nak kena saya hantar lah tu. Bila saya tu, sorry lah nakib assignment ni nak kena siap kan. Padahal dia tak buat itu kan. So that's kita sendiri yang decide. Anda lu pernah lah teruji masa program yang anda kena in charge. Macam contohnya satu program, bukan kecil ni lah, dia satu program besar, satu universiti punya level. Anda kena jadi JK protokol masa tu. And at the same time ada exam tau. So dalam JK anda tu ada 2 orang yang ada exam hari tu. Tapi anda cakap lah sebab kita bincang dari 2 bulan awal kan. Kita ada exam tau tarikh tu. So kena settle study sebelum tu kan. Sebab pagi tu memang kita sibuk kan. Dah tu semua ready kita pergi exam.
Betul balik semua. Okey semua. Macam itulah kehidupan. So, tapi benda tu dia bukan tak semena-mena. Dia memang kita kena jadi ada I'm willing to discipline myself supaya kita masing-masing ada kesibukan, tapi apa yang kita nak achieve, kita kena achieve kan. So, those are things yang it start with kita punya ambition. Kalau memang you aim nak go somewhere, then kita boleh train lah. Kalau you tak nak pun pergi situ, apa-apa training pun tak jadilah sebenarnya. Dia macam apa siapa yang sebelum ni, masa SPM, you memang aim nak gila-gila banyak A, dan you seronok je pergi macam-macam kursus bagaimana nak score. Ada yang pergi macam tak? Okay. Boleh faham kan? Maksudnya bila you datang satu program yang memang nak latih you untuk apa yang memang you mengidam, cara dia best, macam apa yang dia bagi, buat nota ke apa, oh menarik ni. Dengan orang yang mak kata, kau pergi sini. Benda lah ni, aku memang SPM pun aku tak nak ambil. Lepas tu kena dengar 2 jam punya cerita kan. So dia akan jadi stres. So, ada ikhwah memang pernah tanya lah, Anta tak pernah boring ke daurah-daurah ni? Tiap-tiap bulan daurah. Dia tanya soalan jujur pada Ana. Ana kata, Anta boring kenapa Baru Ana realise, Ana tahu Ana nak pergi mana. Hence setiap benda tu Ana tahu, oh ni akan memberi Ana ni. Dia tak ada nak ke mana. Nakib je yang paksa aku datang. So dia akan jadi stres. Dia kata, balik-balik daurah. So make sure you tahu you nak pergi mana lah. Right. Tidak dihampar. Siapa pernah dengar ayat yang macam ni? Ni kalau zaman kita orang tu selalu ayat ni. Antum kena ready dakwah ni tak dihampar dengan pemadani merah. Zaman tu ada nakib cakap macam tu tak? Ke semacam permaidani tu apa kak? Sebab tu Ana rasa bahasa-bahasa ni dia poetik tapi dia tak difahami. Sebab tak ada orang daripada kita ni yang mengidamkan pemadani merah, betul tak? Ke ada yang nak jadi artis yang ada red carpet tu. So, Ana kata bahasa orang sekarang Ana cakap ni, dakwah ni tak dihidangkan dengan weekend yang free. Siapa nak? Baru dia, alamak. So, sebab tu dia jadi macam Anta tanyalah siapa-siapa yang dah lama dakwah ni, macam, bila last weekend yang free? Tahun right? So, dia akan jadi, is it a benda free time tu ke kita yang kena make time? So, begitulah ceritanya. Now, tapi a disclaimer. Bagi seseorang, sebab dia ada orang yang macam dia anggap ini dakwah, ini family. So, dia akan rasa, ni kan dah mengacau family aku kan. Tapi bagi orang yang kata, family aku tu pun dakwah. So, dia jadi, sebab tu dia jadi macam, kita susun, weekend ni untuk family, is part of dakwah lah. So, dia tak jadi dualism tu. Dia jadi macam, anak aku pun nak jadi downline aku dalam dakwah juga kan. So, bila kita design macam tu, dia memang semua weekend memang untuk dakwah lah. Sebab memang ni weekend program ni untuk anak usrah, ni ziarah ni anak, ni sebagainya tu. So dia begitu. Wuduh. Kejelasan. Sekarang orang tanya, wadih? Kalau siapa yang pernah dengan Syekh Hamid kan, wadih. Jelas Ataupun kalau sebab dia apa? Dia Egypt kan, dia gelas. Tahu kan orang Egypt kan dia jar dia ga kan. So sebab tu jadi gamal ataupun apa jar dia. Masjid ke kita apa benda tu kan. Dalam department tu banyak international lecturer tau. So lecturer lain selalu menganjing orang Egypt ni kan. Dia nak perosak bahasa Arab. Anyway, kami ajak kepada prinsip yang jelas, definitif dan diterima semua orang. Prinsip yang dikukuhkan eksperimen dan dibenarkan oleh sejarah bahawa ia layak diamalkan, kekal dan mampu baiki dunia. Okay. So dia nak katanya prinsip ni clear. Dia tak ada macam apa benda ni kan. Dia kata prinsip ni clear, semua orang boleh faham. Dan juga sejarah telah membenarkan prinsip ni. Maknanya kalau tengok sahabat, tabi'in, this is the principle yang di-applied di situ juga. Now, adakah setiap antum sudah ada kejelasan ni? Ini satu soalan lah. Sebab macam tadi anda tanya. So, benda-benda yang anda cerita pasal kat mana duduknya usrah semua ni. So, benda-benda ni anda rasa perspektif yang it's best to have. Sebab dia jadi macam, semua benda jadi macam make sense. Kalau tak, dia macam, kenapa kena buat benda ni? Kenapa? So, dia jadi macam kita pun jadi stres sebab kita tak tahu. So, kejelasan ni kalau tak tahu, tanya. Kalau kata macam,
bagi daurah, minta je lah dengan Nakib. Boleh tak daurah khas yang pasal tu ke whatever? Boleh diusahakan insyaAllah. So kalau, ataupun kalau yang rajin sikit, ada tak recording yang cerita pasal benda tu? So recording pun banyak. So kalau kita orang dulu zaman kita orang ada habit, kalau bahasa kita tu sedut MP3. Sebab zaman tu sebelum ada sangat macam ni. So biasanya kita ada recording MP3 voice recorder tu. So ada setengah-setengah orang rajin, termasuk Ana, yang macam kalau ustaz bagi daurah ke apa, kita akan ustaz record kan. Kita record lah. So bila ada daurah yang berkumpul macam IPT lain ni, biasanya akan ada trend. Korang ada MP3 apa? Tukar-tukar kan. Sebab kita memang habit kita macam tak cukup dengar daurah. Tak macam apa? Siapa yang ada habit macam tu? Masa free time, daurah apa nak dengar? Tolong Kak, boleh tak bulan ni tak ada daurah? So kita punya habit begitu Maksudnya memang sebab tu daurah yang IPT lain semua pun kita dah minta dan kita dengar kan. Semua macam menarik. So that's our passion lah ketika kan. So once you click benda-benda ni, biasanya you akan jadi gitu macam ke macam pelik kawan. Right. Sebab we wish kita macam passion untuk memahami lebih lah kan. Right. Adakah telah beriman? Okay. Satu lagi, ada seorang ikhwah tu sampai dia balik Malaysia pun, sebab ni banyak dia overseas. Bila hari tu macam mana? Anda tumpang kereta dia pun, kereta dia MP3 yang sentiasa terpasang. Dia apa? Kan radio kereta tu boleh letak MP3 USB MP3 kan. Dia bila dengar tu, ni apa ni? Ni daurah ustaz ni. Dia memang sentiasa daurah je dalam kereta dia. Pusing-pusing daurah MP3. So that's our generation, right? Adakah telah beriman dengan prinsip yang jelas ni? First question ialah, do you have the worldview understanding? Then do you beriman? Sebab ada orang yang aku jelas tapi macam tak convincing lah. So tu next question. Tapi kalau jelas pun tak, susah lah dia kata aku beriman walaupun aku tak tahu benda. That doesn't make sense, right? Adakah telah terima kebenarannya? Right. Sudah jelas prinsip ini di dalamnya jalan pembebasan, kebahagiaan dan ketenangan. Ini soalan jugalah sebab Albana sebut benda ni. Macam this is how pembebasan itu berlaku dan sebagainya. Benda ni zaman bila ni, sebelum ni previous daripada genocide sebelum ni right? Pernah ada orang Gaza datang. Lepas tu ada orang Malaysia tanya, kita orang patut buat apa kita patut apa? Kita patut pergi sana ke apa kan? Jawapan dia agak interesting bila dia put in perspective. Dia kata gini, korang selama ni dah doakan kita orang kan? Mungkin sebab doa tak mampu, sebab Malaysia ni masih banyak dosa kot. Boleh tak bersihkan semua dosa ni? Siapa yang rasa macam, kita nak bantu Palestin, kita kena bersihkan semua dosa-dosa kat Malaysia ni. Banyak kerja ni. So dia kata jangan, maknanya tak perlu risau nak pergi kat situ. Banyak benda yang kena dibuat Malaysia ataupun untuk bantu kita orang supaya doa tu makbul kan. So that's interesting lah. Bila kita memahami the big picture. Kalau ada yang tak jelas, tanya tak? Tu another thing. Kalau tak faham, you tanya tak? So please make it a habit, biasakanlah. Okay, ni bukan pasal bertanya, pasal menjawab. Korang kena akhir Raswan tak? Raswan KL ke? Tapi dia tarian session bagi dekat. okay. Tapi korang tak pernah jumpa ke? Oh, ya ke? Cakap pasal ayahnya pula. Tapi sebab dia cakap masa di Jerman tu, dia kata macam sebab kita bincang pasal kenapa orang Melayu ni macam tanya semua krik-krik kan. Macam dia kata entah kena macam ni. Budak-budak kat sini dilatih bila when the teacher, ni contoh sekolah ke kindergarten, when the teacher ask question, everyone raise hand and then think of the answer. Siapa faham? Contohnya bila cikgu tanya, okey apa jawapan kau ni? Semua angkat tangan lah tu. Apa jawapannya? Sebab bila kita dalam reality tu, otak kita akan laju cuba cari jawapan. Dan tiba-tiba kalau cikgu tunjuk, apa je lah jawab kan. Tapi bila kita tunggu, sebelum nak fikir dulu baru angkat tangan, insya-Allah sampai kiamat tak angkat tangan lah. Sebab kita akan berfikir dengan flow, bunyilah lembab macam tak fikir pun sebenarnya. Tapi konon-konon fikir kan. So kita kena put into ni satu, ni additional layer ni harap siapa yang macam ni Ana siapa yang nak cepat memahami benda, siapa yang pernah experience benda ni, bila antum mengajar something baru macam lebih cepat antum. Satu sebab nak kena prepare tu, macam prepare dia lain macam sikit kalau nak ajar orang, dan kedua dia lagi dekat dan sebagainya.
Dan kita kadang-kadang otak kita makin banyak proses. Now, once Ana realise benda tu, dan Ana ada passion nak memahami macam-macam, jadi hobi Ana untuk meletakkan diri jadi ada banyak kena bagi daurah. So contohnya dah terima, okey, daurah hari ni esok ni kan. So dia jadi macam aku terpaksa baca ni malam tadi dah tidur pukul 4 tu sebab nak menghabiskan benda kan. Nak menyiapkan slide ni lah ceritanya. Tapi dia jadi macam apa? Kita ni memang ada capacity yang bila we are pushed to, kita bila ada deadline tu baru jadi lah. Kalau tak macam insyaAllah satu hari nanti aku akan baca buku ni. So tak baca-baca lah kan. So Ana have become the habit yang mengada-ngada menyebabkan kita terbagi apa? Ada satu ketika tu tak ada orang nak jemput Ana daurah. So Ana tension lah. Lepas tu Ana iklan kat WhatsApp. Ada siapa-siapa tak nak dengar daurah online ni? Atau ada 2 orang kata nak. Okey lah, set tak masa. Terpaksa lah nak prepare kan. Tapi kalau tak ada daurah tu, sampai kiamat tak prepare. Maknanya, faham? So, sebab tu ada benda yang macam, Ana dah daurahkan buku ni. Siapa yang baca dah buku ni? So, buku ni ada kan? How to Win Friends. Ada satu lagi buku, 7 Habit. Ana dah daurahkan juga. So, kadang-kadang kita, satu hari ke aku nak baca. Tak baca lah kan? Dia akan dekat sana. Bila kata, siapa nak dengar bulan depan? Oh, nak. Alamak, kena prepare lah pula. Kena Ana slide lah semua benda ni kan. Berapa ratus slide dah. So, Ana dah daurahkan benda ni. Ni Ana baru first time Ustaz, salah satu murabi Ana, Ustaz Atib, dia sentiasa, Ana berhutang budi dengan dia lah. Dia sentiasa memposisikan Ana untuk sentiasa terdevelop. So, satu hari tu, baru tu, dia jumpa Ana. Din, entah tak baca lagi buku ni kan? Baca. Apa ni Ustaz? Siapa pernah dengar buku ni? Sebab buku ni agak famous lah. Kan ada yang tak pernah dengar agak buku ni? How to Win Friends and Influence People. 7 Habit pun famous juga. Jadi first, break all the rules. When what the world's greatest manager do differently. So dia kata, anta sekarang ni, anta kena elevate diri anta daripada muwajih kepada mas'ul. Ni buku dia. So Ana tengah nak habiskan daurah ni sebab 3 daurah baru Ana habis benda ni. Set daurah tu 4 jam. 12 jam Ana habiskan buku ni. Jadi habis buku ni Ana nak kena offer daurah ni pula. So itu cara. Maknanya siapa yang nak develop diri dia cepat, put yourself in a situation. Salah satu cara yang paling dekat ialah bawa usrah lah. Sebab kita kena weekly kena prepare. Janganlah bawa usrah tu, sorry lah aku tak prepare. Tu maknanya push ourselves to prepare insyaAllah. Okay, imanan. Dua keimanan. Hakikatnya, ni Al-Banna punya statement bos kami dan umat kami beriman dengan prinsip ni. Maksudnya kata, bukan kita orang je beriman. Dia orang pun beriman benda yang sama. Bezanya, keimanan mereka terbius dan tidur lelap dalam jiwa mereka. Bezanya umat ni bukan tak beriman Islam ni solusi lah apa semua. Dia tahu je. Dia faham je, dia terima je. Tapi, iman dia seolahnya iman yang terbius. Macam lali macam tu. Betul kan? Kan ada orang Islam macam, aku tak tahulah Islam ni betul ke tak dan itu ke yang terbaik tu. Biasanya keimanan tu ada, generally speaking. Tapi dia seolahnya iman yang terbius. Baik, kenapa dia kat atas? Terbalik pula. Mereka tak ingin mentaati hukumnya dan melaksanakan tuntutannya. So, bila iman yang terbius tu macamnya dia tak nak buat apa-apa lah, tak terpanggil untuk buat. Keimanan ikhwan selalu bergelora, berkobar, kuat dan hidup dalam jiwa. So, tu nak kata beza dua iman tu. Kadang-kadang ramai-ramai sama-sama beriman. Tapi ada beriman yang bergelora, ada beriman macam soalannya dia tidur. Satu fenomena psikologi. Bila dengar fikrah dibicarakan, ni satu soalan siapa yang rasa macam ni? Bila dengar, dibincang, dicanang, terkesanlah, beriman lah. Rasa macam insyaAllah kita akan berkorban. Rasa nak jomlah akulah pejuang agama kan. Tapi lepas tu bila habis daurah ni, bila balik makan-makan, dah reda tu kan, aku terlupa, soalannya macam terlupa dengan keimanan dan lalai. Jom anime apa pula lepas ni? Tak fikir untuk amalkan, tak berniat untuk jihad pun kan. So, Netflix apa pula kan. So, itu agak interesting. Yang memang anda rasa fenomena ni anda pernah observe je. Kadang-kadang tengok status ke Facebook kan. Baru habis daurah ni. 2 jam baru dah. Apa Netflix yang bagus nak tengok malam ni? Baru je habis daurah terus dah lupa semua benda kan. So, that's interesting kan. Dia kata macam fenomena yang menarik lah. Macam baru je kita, umat kita memerlukan kita. Lepas tu habis ni, nak tengok wayang lah. Benda kan. So,
Pelik lah. Tapi tak tahulah, ada kata bagi orang yang observe benda tu, dia akan rasa macam this is weird, tapi benda tu real benda tu berlaku. Kan ada nak aku lah tu, aku kan kejap lagi memang nak tengok wayang kan. Bukan nak kata salah betul kan, nak kata macam somehow kita ni macam macam mana jadi kita kan. Bahkan kadang-kadang kelalaian. Okay, kalau orang yang betul kita sayang jadi gitu tak? Contoh Nauzubillah lah, orang yang kita tersayang, mak ke ayah ke accident, kita ke hospital, accident mak, okey mak, okey, tak nak pergi wayang ni. macam weird lah. So mungkin isu kita ialah kita tak sayang sangat umat ni kan, kesian, tak apa lah. Dia macam so bahkan kadang-kadang kelalaian bertambah hingga boleh buat perkara yang bertentangan dengan fikrah, baik secara sedar atau tak. Ini dia more ekstrim lah kan. Even action dia bukan sekadar macam terlupa, tapi dia buat benda yang memang menyanggahi terus seolahnya macam Astaghfirullah, apa yang dia buat lah tu, nah Israel duit untuk bantai lagi Gaza. Tu ekstrimnya contoh Okey, keimanan kita keimanan yang mana? Okey, satu ialah realizing kita di mana lah, tapi harapnya kita nak ke mana tu kita nak jugalah. Keimanan yang terbius ataupun yang bergelora. Sejauh mana kita berfikir untuk amalkan jihad di jalannya. Alright. Okey semua? Okey. Da'awat. Ni apa? Siapa faham? Ni jamak maknanya banyak-banyak dakwah Tapi dakwah ni dalam konteks seruan lah maknanya macam-macam seruan yang ada kat situ ataupun macam-macam dakwah yang ada. Seruan ataupun dakwah ikhwan adalah seruan kepada prinsip. Sedangkan tersebar berbagai seruan, prinsip, fikrah, aliran, pemikiran dan perdebatan. So kalau kita tengok di pentas-pentas ni macam-macam seruan yang ada. Jumlah kita ni sosialis ni apa-apa yang ada, macam-macam yang ada. Tiap seruan dihias dengan dan dipropagandakan, termasuk berlebih-lebih klaim berbagai keistimewaan, keindahan hingga nampak mempesona kepada orang. So ada yang site-site yang konon-konon Islamik pun ada macam-macam klaim. Ada yang macam-macam klaim yang ada di dunia ni. Tu seruan yang wujud. Next pula ialah duat. Duat tu lah yang da'i itulah yang menyeru. Para penyeru hari ni dari golongan intelek, terlatih dan spesialis. Okey. Kalau antum hidup di tempat pertembungan idea, benda ni nampak real tau. Siapa yang kat sini yang suka tengok video street dakwah ke dakwah yang kat western, dan kadang-kadang kita akan merasa macam dialog tu lively lah macam, dan dia sebut kat sini ialah even di pihak-pihak yang promote atheism, yang promote whatever, orang yang datang tu bukan cikai-cikai punya orang yang memang high level yang terlatih, especially memang kerja dia berdebate dan sebagainya. So dia kata macam hari ni kita dihadapi dengan benda tu, maknanya orang yang bawa macam-macam ajaran mengarut ni pun highly trained. Setiap ism ada tenaga terlatih yang bertugas memberi penerangan. So this is the reality. Wasail adalah kalau dia translate sebagai sarana ataupun vehicle untuk capai apa yang kita nak capai. Sarana-sarana propaganda kini, tak kisahlah majalah, panggung, fiksyen, TV, radio, etc. Sarana-sarana ini mempermudah sampainya ism kepada hati umat di mana sahaja. Tak kisahlah dalam rumah sekarang pun dah masuk benda-benda yang kalau sebelum ni susah nak masuk, tapi sekarang ni lagilah kalau dengan handphone kan. Okay. Now, semua kat sini ada tak orang yang kat sini yang memang tak ada social media apa-apa? Tak scroll TikTok ke, kalau Facebook dia panggil apa? Reels ke, ataupun YouTube Shorts ke, ataupun tak tahulah apa-apa, X ke, ataupun apa yang Facebook punya tu? Apa dah? Threads. Oh, tak ada social media. Oh, masya-Allah. Tak ada Facebook. Semua ada kan? Dan biasa Anda ingat lagi satu hari tu, ni tahun berapa dulu Ana dipanggil untuk bagi macam kursus motivasi lah kepada budak-budak sekolah asrama penuh agama tau. Salah satu sekolah asrama penuh yang memang sekolah agama asrama penuh, macam tu lah. Lepas tu masa bagi tugasan ke Tamajung, suruh buat logo kumpulan tau. Ada satu grup tu, ni budak-budak lelaki lah, budak-budak lelaki bersongkok yang buat logo apa ni? Logo satu kumpulan perempuan K-pop. Lepas tu dia listkan nama-nama ahli kumpulan K-pop perempuan tu lah. Kata, oh menarik budak-budak agama sekarang.
Yeah. So cikgu dia yang tengok tu benda tak faham kan, tapi siapa kan. So interesting lah, sebab maknanya nak katanya separan-separan sekarang ni dia akan, kalau parent tak bagi masuk pun dia dah masuk lah kepada anak-anak kita melalui apa yang dia ada kan. Kerana itu kewajipan para aktivis dakwah untuk kuasai semua sarana tersebut. Okey, semua terima ke? Siapa yang kat sini kuasai, bukan consume kita yang menguasai sarana-sarana tersebut Sesungguhnya dunia kini sedang kekenyangan dengan berbagai seruan baik bernuansa politik, nasionalisme, ekonomi, militer dan perdamaian. Macam-macam lah. Lalu di mana posisi seruan ikhwan dalam percaturan menghadapi berbagai izm tersebut? Pertanyaan itu memaksa saya untuk membicara dua masalah. Okay, so Abang nak mempresent senario dan problem statement. Dan Abang kata kalau nak address benda ni, dia kena address dua benda lah. Pertama, tentang kerangka positif normatif dakwah kami. Kedua, tentang sikap dakwah kami terhadap setiap seruan tersebut. So lepas ni dia akan portion how do we respond kepada macam-macam yang ada kat luar sana. Dan ni pasal dakwah kami sendirilah. Right. Islamuna, Islam kami. Dakwah kami adalah dakwah yang hanya dapat dilukis secara integral oleh kata Islamiah. So maksudnya kalau kita kata kat Al-Banah, describe your dakwah in one words, dia akan guna word Islamiah. Itulah maksudnya. That describe what we bring. Kata Islamiah mempunyai makna yang sangat luas. Bukan makna sempit yang difahami ramai orang. Kami meyakini bahawa Islam adalah nilai yang komprehensif, mencakup seluruh dimensi kehidupan. Now, satu benda yang mungkin kita susah nak appreciate sekarang, siapa kat sini semenjak dia belajar subjek agama masa sekolah rendah pun, subjek yang kita belajar ialah Islam agama syumul. Betul tak? Dari kecil kan? Ke ada macam dah besar baru, oh syumul Islam punya. Dia memang dari kecil kita dah belajar benda kan? However, that has not always been the case. Sebab masa zaman Al-Banna, bila dia bawa Islam tu syumul, dia benda yang macam pelik. Siapa boleh imagine a world di mana orang kata Islam tu syumul? Kau cakap apa ni? Siapa yang boleh imagine that world? Faham soalan? Sebab zaman sekarang ni, conceptually tak ada orang, budak-budak yang tak mengamalkan Islam kata Islam tu syumul lah, komprehensif. Cuma dia buat tak buat je lah kan. Tapi there was a time yang mana statement tu macam pelik. Boleh bayang tak? Kita tak faham. Ni okey kat ni? Semoga dah macam otak tu dah okay, kita bercerita sikit Ada seorang perempuan feminis di Mesir. Perempuan feminis di Mesir. Dia kata gini. Anda tengok video dia kata gini. Dia kata mana ada dalam Islam ni tudung-tudung ni, hijab-hijab ni. Hijab ni rekaan set-set ni. Ikhwan. Kalau antum dengar statement tu, antum kata macam saya setuju ke? Benda dia cakap ni ke apa? Okey. Dia punya hujah, dia kata, hujah saya. Di Mesir ni, di Kahirah ni ada Al-Azhar. Yang terkenal sebagai defender of Islam lah. Macam tu. Al-Azhar ni institut yang lama kan? Dia kata, sepanjang-panjang sebelum Muhammad ni datang, ni dia sebab dia di Mesir kan? Dia kata, bila perhimpunan jutaan orang, macam perhimpunan presidensial lah, presiden turun di Kahirah, juta orang turun. Dia kata, cuba cari ada tak orang yang pakai hijab? Faham ayat tu? Dia kata semua, sebab Mesir ni 90% Muslim kan? So dia kata, berjuta orang turun. Dia kata, cuba cari ada yang tak pakai tudung tak? Ada pakai hijab tak? So dia kata macam ni, you tak jumpa. Kalau betul Islam ajar pakai tudung, mesti Azhar dah cakap dulu. Tapi Azhar tak cakap apa pun. Tiba-tiba Muhammad ni datang kata kena berhijab. Siapa pun membelanjakan dunia macam tu? Okay, interestingly, Al-Azhar, dalam Al-Azhar ada orang yang belajar untuk jadi ustaz. Okay. Ni satu cerita juga Ada seorang ustaz tu, dia cerita pengalaman dia. Ada orang Ganu sini? Ada orang Terengganu? Ada Terengganu? Yang belakang? Tak ada Tahu Terengganu kat mana? Tahu. Tak semua dah apa? Okey. Tok Jiring tahu Tok Jiring? Sekolah Tok Jiring. Sekolah agama Agama. Dia kata gini, dia sekarang dia ustaz lah, tapi maksud dia kata masa tu dia murid sekolah Tok Jiring. Dia kata satu hari tu, ni tahun 70-an macam tu lah.
Kat awal 80-an. That range. Dia kata, tiba-tiba ada 3 student yang datang sekolah pakai mini telekung. Itu bahasa ustaz tu lah. Mini telekung maknanya tudung lah. Tiba-tiba datang sekolah pakai mini telekung. Tiba-tiba ada guru besar datang. Ketuk pintu. Mana budak yang bawa ajaran syaitan ni? Dia cari budak 3 orang tu. Dia kata, ustaz tu lulusan Azhar. Make sense tak? Siapa yang boleh membayangkan dunia macam tu? Guru besar tu, ustaz lulusan Azhar, nak cari budak yang pakai tudung sebab bawa ajaran syaitan. Kita sekarang tak boleh nak terima realiti tu kan. Macam ni apa benda weird kan. Tapi once upon a time, siapa pernah tengok cerita Piramli? Cerita Piramli, cerita apa? Yang ada dia bawa hadiah kat ayah dia. Lepas tu dia kata, dia nak buktikan ini rezeki daripada Allah, bukan rezeki daripada bapak. Apa cerita tu? Siapa yang tengok cerita Piramli? Ahmad Al-Bab kan? Yang anak dia dapat harta, lepas tu jadi kaya kan? Tak ingat. Tapi dia cakap pasal Allah lah pasal tu. Isteri dia pakai attire yang tak Islamik kan. So there was a point in time macam tu lah dunia kita ni. Ada seorang ustazah tu, dia cerita, dia kata sebab ustazah ni dia pergi Mesir. Ustazah tu cerita, tak tahu lah ustazah ni kau pernah panggil daurah tak? Sebab dia kat belah-belah KL ni. Dia kata macam ni. Dia cerita macam mana dia first pakai tudung. Dia kata dia pergi ke Mesir untuk belajar agama dalam keadaan belum bertudung. Kalau kita sekarang susah nak bayang kan. Macam mana kalau orang pergi masuk akademi Islam ke apa macam tak bertudung lagi, macam weird kan. Dia kata dulu macam tu Lepas tu dia kata satu hari tu dia pergi satu forum yang membedah buku Tabarruj. Pernah baca buku tu? Tahu Tabarruj? Ada buku tu lah, pasal tajuk dia Tabarruj macam berhias lah. Lepas tu ustaz tu bentang buku tu tau. Dia kata, buku ni Allah berfirman bla bla bla, Nabi cakap bla bla kan. So clear lah apa tu kan. Tapi ustaz tu cakap, Syekh ni Syekh besar cakap, tapi kalau nak ikut semua ni mampu kerah gitu ni. Siapa boleh bayang ustaz bahas macam tu? Allah cakap macam ni, rasa macam ni. Tapi kalau nak ikut ni takkanlah nak ikut semua. So dia kata, apa benda ni kan? So dia kata, tak nak aku pakai tudung kat lah. So itu cerita dia lah. Now, those are weird thing if it happen now. Tapi kita kena appreciate dengan kewujudan orang macam ni, Maududi yang sezaman dengannya, yang actually merubah kefahaman Islam sekarang lah. Yang kita faham sekarang. Kita lahir-lahir, kita dah mendapat manfaat kepada gerakan yang bermula masa tu. Right? So, contoh masa my parent belajar di UK. Anak lahir di UK. So bila dia balik, masa tu batch kita orang yang balik, semua kita orang parent memang tak nak masukkan sekolah kebangsaan. Sebab apa? Sekolah kebangsaan punya uniform masa tu seluar pendek. Kata kita dah jaga anak kita tiba-tiba masuk sekolah ajar seluar pendek pula kan. Dan kat situlah start, so anak kita nak belajar mana? Bawa sekolah sendiri lah nampaknya. Dan daripada situlah ramai yang jadi cikgu-cikgu. Maksudnya siapa nak jadi cikgu ni? Kita jugalah. Masa anak membesar, darjah 1, darjah 2, darjah 3, anak tak pernah appreciate benda tau. Sebila tak jumpa cikgu kan, semuanya lulusan overseas tau. Cikgu belajar mana? UK. Tapi bukan jurusan guru, maknanya engineer apa kan. Anak dah besar baru tahu itu pengorbanan. Sebab masa anak dah grad, cikgu sekolah ajak balik lah. Tolong sekolah ni kan. Awak kan lulusan Hirok ni kan. Tolonglah sekolah Hirok memerlukan guru kan. Gaji berapa? Nah, masa tu belum insaf lagi kan. So barulah nak appreciate, oh cikgu-cikgu dulu tu yang ada cita-cita masing-masing, tapi for the sake of anak-anak kita ni sanggup melepaskan, sebab sekolah kita masa tu dah gaji pun seciput macam ni, willing for the sake of anak-anak. Dan anda pernah dimuhasabah lah dengan seorang mu'alimah tu, cikgu tu. Bila kau dah jadi alumni dia kata, mu'alimah ingat lagi awak masa darjah 1, masa anak-anak kecil kan, kita start sekolah Mu'alimah duk harap lah korang ni bila dah sampai keluar sekolah dah ready nak membebaskan Palestin. Nak turun tengok adik-adik kat sekolah pun lihat. Dia pernah mengecewakan kekecewaan lah. Dia kata macam, sorry lah Mu'alimah. Anyway, tu ceritanya. Apa, kenapa cerita benda tu? Nak ceritanya satu zaman dulu yang mana
Sebab tu Ustaz Muhammad pernah cerita macam ni. Sebab batch Ana, batch yang suka komplain. Ana pernah komplain masa tu dengan Ustaz Alias. Antum family dengan Ustaz Alias ya? Pernah ziarah. Kita orang komplain apa tahu? Ustaz, yang ni di drama kan Ustaz buat apa sebenarnya Ustaz? Ustaz dan Ustaz ni lah. Dah 10 tahun dah konon-konon balik Malaysia dakwah ni kan. Tengok pakai tudung tapi masih bla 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 kan. Pakaian masih tak syar'i apa semua. Siapa yang ada karakter macam tu? Pernah tak korang cakap dengan Nakib ke apa? Kau ni betul ke dakwah? Tengok Malaysia ni apa benda ni? So kita orang memang generasi yang suka condemn kan. Datuk Ustaz cakap macam tu, kata, kami akuilah kelemahan kami. Tapi kami boleh claim beberapa benda. Sejak kami balik sampai sekarang kamu dah membesar ni. Dulu sekolah agama integrasi ni tak ada. Integrasi tu maksudnya yang menggabungkan subjek sains apa semua dengan agama. Sebab sebelum ni macam kalau nak agama pergi pondok lah. Tak belajar lah ni. Yang nak belajar ni sekolah kebangsaan memang jadi soal pendek lah. So tak ada yang subjek ni tapi Islamik. Kita orang start sekarang dah jadi trend dah. Semua integrasi ni semua lembu-lembu buat kan. Kita yang start dulu. Dulu dia cakap macam first akhwat yang masuk medik memang nangis-nangis setiap hari. Sebab dia punya uniform tu macam ni, dia punya baju dia kau nak bayangkan nampak pakaian dalam. Faham tak? Maksudnya uniform medik masa tu. So siapa yang jadi medik masa tu memang balik-balik nangis je lah sebab terdedah aurat macam tu kan. Dia kata kita yang ubah sampai sekarang doktor pakai, nurse pakai tudung tu normal. Dia list lah. Okay, kita orang sebagai kekurangan. Tapi ni yang kita orang dah buat. Korang boleh claim apa Boleh jawab kan? What's your contribution? Sebab dia orang macam dia kata yes tak perfect lagi, but kita dah ubah daripada sini ke sini. You boleh claim you ubah dari apa ke apa. So that's the challenge lah. That's the challenge lah. Dan Ustaz Muhammad cakap macam ni. Dia kata kita orang balik dulu. Sebab kita orang claim kan manhaj lah, apa, syllabus lah. Dia kata kita orang balik dulu bawa 2 buku je, Risalah Ta'lim dengan something. Sebab dia belum ada macam-macam buku translate pun tak ada lagi. Bawa tu je. Itulah yang kita buat semua benda ni. Korang ni buku dah banyak apa nak complain je cerita kan. So tu benda lah. Maksudnya kita punya mindset tu yang problem sebenarnya. So kita punya mindset. Dia orang lagi tak ada macam-macam Alright. Now harapnya itu mempush diri kita untuk memberi sumbangan yang lebih naik. Sebahagian orang memahami secara salah bahawa Islam itu terbatas pada berbagai bentuk ibadah, ritual dan hal bersifat rohaniah sahaja. Kami tidak seperti itu. Kami memahami Islam luas mencakup urusan dunia dan akhirat. Itulah yang kami fahami daripada kitab Allah dan sejarah generasi Muslim yang pertama. Jika pembaca ingin faham dakwah Ikhwan sebagaimana tergambar dalam kata Islamiah, hendaklah memegang mushaf Quran, bersihkan diri daripada nafsu, kemudian memahami ayat-ayat Quran itu seadanya. Dengan begitu, ia akan mengetahui dakwah Ikhwan. Statement yang very interesting tau. Dan Al-Banna memang cara dia jawab banyak macam ni. Contoh dia kata, kau nak tahu kita orang pegang apa kan? Buka Quran, baca. Itulah dia. Kita tak buat benda baru kan? So, jawapannya begitu Kitab Allah adalah dasar Islam dan tiang asasnya. Sunnah Nabi-Nya adalah penjelas Al-Quran. Sedangkan generasi terdahulu pelaksana, perintah dan ajaran Al-Quran. Mereka adalah contoh aplikatif dan gambaran konkret dari perintah dan ajaran Al-Quran. Right? Semua dah ada. Cuma tinggal nak ikut je. Okey, kejelasan prinsip dan stand kita sendiri sebelum pergi kepada stand terhadap Islam yang lain. So, poin dia kat sini lah. Sebab dia orang tanya macam, korang ni berhadapan dengan geng-geng ni, korang geng ke, lawan ke kan? So sebelum kita nak cakap macam tu, kita kena stand, kita punya stand sendiri apa? Tu kena jelas dulu. Dan Abana dia dah jelas begitu Okey. Mauqif kita min ad-da'wat al-mukhtalifah, terhadap dakwah-dakwah ataupun seruan-seruan yang lain lah. Kan? What's our stand terhadap macam-macam grup yang ada kat luar Sikap kami terhadap berbagai ism yang kini bermaharajalela adalah menimbangkan dengan timbangan dakwah kami. So ini stand umum dia. How we see others is based on evaluate dia dengan kita punya neraca. Yang sesuai dengan dakwah kami akan sambut.
Yang tak sesuai, kami berlepas diri daripadanya. So that's the sense umum lah, sebelum kita masuk kepada contoh yang spesifik. Okay, so kita dah kira tadi, kita ni based on Quran, hadis, amal para sahabat. So that's us. Kalau ada group yang datang, kita match kan. Kalau match, jom kita sama. Kalau dia bertentangan, tak sesuai, oh, kita berlepas diri lah. Right. Kami yakin dengan dakwah kami bersifat universal dan integral. Tidak ada sisi baik yang ada pada satu-satu ism, melainkan telah dirangkumkan dan disyariatkan dalam dakwah kami. Faham ayat tu? Contohnya orang kata macam, kita bawa benda baru ni, socialism. Socialism ni baik ke mana? So dia kata, if ada benda baik pun kat situ, dah ada dalam Islam pun. So tak apa lah, dah ada pun dalam Islam. Ada benda baik, kapitalism bagus, kat mana bagus je? Ada benda ni. Kalau betul pun bagus, dah ada dalam Islam dah. Ada bawa benda lain pun, kalau benda bagus, dah ada dalam Islam lah. So itu point dia lah. So tak perlu pun nak adopt ke sana kan, sebab dah ada pun dalam Islam. Okey. Wataniyah al-hanin. Ni wataniyah ni wataniyah. Kita ada wataniyah kan. Dari perkataan tu lah. Tapi wataniyah ni kat sini macam nationalism ataupun patriotism. Tak tahu lah nak buat macam mana, tapi yang ke watan tu lah, ke tanah air tu Kat sini adalah nostalgia based patriotism. Kalau bahasa Inggeris, kalau letak ni Google Translate, dia kata nostalgia based patriotism. Macam tu lah. Maknanya patriotism berdasarkan nostalgia. So, point dia kat sini lah. Orang tanya macam, korang ni dengan wataniyah ni, korang agree ke tak agree ke? So, ni dia nak jawab. So, dia kata, kalau yang dimaksudkan dengan nationalism atau wataniyah tu adalah cinta kepada tanah air, akrab dengan tanah air, rindu kepada tanah air. Nasionalisme seperti ini adalah hal yang tertanam dalam fitrah manusia di satu sisi, dan di sisi lain diperintahkan oleh Islam. So, kita akan perasan dia punya cara jawab dia gitu. Macam, kau punya stand dengan benda ni apa Oh, okey. Kalau maksud benda tu adalah ni, memang Islam ajar pun benda tu. So, gitu. So, kalau orang kata macam, kau ni terima tak nasionalism? Jawapannya, first, kalau nasionalism yang dimaksudkan adalah cinta tanah air, rindu tanah air, memang itu manusiawi, memang kita ada benda tu. Dan Islam pun ajar benda tu. So, tak ada masalah. Wataniyah al-huriyah wal-izzah. Kalau yang dimaksudkan ialah kemestian bekerja serius untuk membebaskan tanah air dari penjajah. Okay. Konteksnya ialah masa Al-Banna sebut ni, most negara Islam terjajah. British, kalau Mesir pun masih ada British. So, kalau dikatakan nasionalisme atau apa? Semangat untuk membebaskan tanah air kita, upayakan kemerdekaan, tanam makna kehormatan dan kebebasan dalam jiwa-jiwa. Maksudnya, biasanya orang terjajah dia, jiwa-jiwa dia turun tau. So, macam kita upkan balik kita, anak bangsa kan, untuk memerdeka. If itu yang dimaksudkan, maka kami bersama dalam hal itu. Kerana Islam telah tegaskan perintah itu setegasnya. Memang Islam menganjurkan kita untuk membebaskan daripada penjajahan pun. Wataniyah al-mujtama'. Kalau yang dimaksudkan pula adalah memperkuatkan ikatan anggota masyarakat dan bimbing mereka menemukan pemanfaatan, kukuhkan ikatan untuk kepentingan bersama. Kalau yang dimaksudkan nasionalisme ialah kita sama-sama kita saling build up sesama kita dan sebagainya, kami juga sepakat dengan mereka kerana Islam menganggap itu sebagai kewajipan. Okey. Boleh follow ke sekarang? Wataniyah al-fath. Kalau yang dimaksudkan adalah pembebasan negara dan kepimpinan dunia, Islam dah mewajibkan hal tersebut dan mengarahkan para pembebas pada pemakmuran yang paling afdal serta pembebasan paling berkah. So, kalau maksudnya nak memerdekakan negara-negara ni, memang Islam mewajibkan benda itu pun. Al-wataniyah al-hizbiyah. Tapi, kalau yang dimaksudkan dengan nasionalisme itu adalah nak pecah-pecahkan umat jadi kelompok-kelompok yang saling bermusuhan, duk dendam, duk caci, lempar tuduhan dan tipu daya. Contohnya aku tanya, kena nasionalisme sikit, so joinlah parti ni. Kalau yang maksudkan nak gaduh, nak mencaci-maki apa semua ni. Ataupun kalau yang dimaksudkan juga ialah mendukung sistem buatan manusia yang dipandu oleh syahwat, diformat ikut ambition duniawi, ditafsirkan kesesuaian kepentingan peribadi. Nasionalisme seperti ini adalah nasionalisme palsu. Ni word nasionalisme ni adalah translation kepada wataniyah. Maksudnya wataniyah yang palsu yang tidak membawa kebaikan, baik kepada penyerunya maupun masyarakat. Maksudnya, but if, so faham ayat dia, so kita takkan ada jawapan standard
Kalau orang tanya, kau stand apa dengan patriotism ke, nationalism ke? You kena define dulu. Kalau maksud dia ni, kita okey. Maksud dia macam ni, ni tak okey kan? Betul lah. Sekarang anda telah mengetahui bahawa kami sejalan dengan penyeru nasionalisme. Tentunya ada nilai-nilai yang baik. Okey, ni nasionalisme yang bukan palsu tadi. Kalau maksudnya cinta negara, nak bebaskan negara, nak kita ada solidariti. Kita sejalan dengan benda tu. Tentu ada nilai-nilai yang baik yang mendatangkan kebaikan. Maknanya each of those yang baik dekat situ, dia kata dah memang dalam Islam pun. So, kita dah bawa pun in the beginning semua benda yang you cakap tu. So, tu point dia lah. Maknanya kita tak against benda tu. But that's already embedded dengan Islam yang kita cakap tu pun. In the first place. Tu pasal wataniyah. Seterusnya pasal sempadan wataniyah pula. Hudud wataniyah. Wataniyatina. Hudud atau sempadan wataniyah kami. Macam tu lah. Perbezaan antara kami dengan mereka adalah kami menganggap batas nasionalisme adalah akidah. Mereka menganggap batasnya adalah teritori negara dan batas geografi. So, orang lain macam, kita punya nasionalisme, patriotisme, sempadan Malaysia. Kita pasal pula gitu. Indonesia yang seakidah kita, satulah. Macam tu lah dia punya benda kan. Bagi kami, setiap jengkal tanah yang dihuni Muslim adalah watan kami yang berhak mendapat penghormatan, penghargaan, kecintaan, ketulusan dan jihad demi kebaikannya. Benda ni kita akan teruji tau. Okay, zaman sekarang mungkin dah kurang. Kalau zaman dulu, di stesen minyak tu amat ramai Bangladesh. Sebab dia yang sekarang semua faham sendiri kan. Siapa yang kalau jumpa Bangladesh ke Indonesia ke, kau jumpa macam, akhi, saudara seiman ke? Bangla. Siapa yang mana? That indicates kita ni jenis yang mana lah. Of course kalau dia bukan Islam tu satu hal lah. Tapi sebab banyak dia orang ni datang ni banyak Muslim kan. Dan kalau siapa yang sebab rumah parent Ana dekat Kelang tu, sebab tu kawasan kilang kan. Bila raya tu, Mama terasa di Bangladesh. Bila masjid raya tu macam masjid hari raya, solat raya tu macam ada Melayu Bangladesh. Memang terasa lah kita ni di mana sekarang ni. So ramai Muslim lah. Ramai Muslim tapi adakah kita rasa dia brotherhood ke? Kita rasa dia ni pendatang mana kan? Kacau negara aku kan. Semua Muslim adalah keluarga kami. Kami memperhatikan mereka, merasakan apa mereka rasa. Okey, ni keluar tajuk sedikit Siapa yang pernah dengar ni, kalau kadang-kadang dalam ISK, siapa yang pernah dengar ISK dia lalu benda ni siapa yang pernah dengar orang cakap apa nama dia? Tamadun Barat tengah decline. Western civilization on the decline. Pernah siapa yang dengar? Siapa yang suka bincang benda-benda ni? Ke tak tahu, sebab lelaki kadang sukalah tajuk macam ni. Perempuan minat ke cerita pasal civilization, tamadun apa? Tak ada Tak apalah, skip lah. Okay, semua pernah tahu kan, macam Islam pernah naik sampai ke puncak macam orang kata the golden ages lah semua kan. Dan kemudian dia jatuh kan. Dan kemudiannya western civilization yang naik, yang ganti. Sekarang ni kita hidup dalam western punya civilization lah kalau kita kata. Dan teori-teori kata dia orang akan tu juga. So ada yang menteorikan who's next. Siapa yang suka baca buku-buku yang bincang macam ni? Tak masuk silibus subjek pengajian kan? Okay, dia kata gini ni teori ni teori. Setiap yang naik ni dia perlu ada critical mass dia. Maknanya kalau negara ataupun benda tu kecil, dia tak cukup kuat untuk jadi satu civilization yang mempengaruhi dunia lah. Dan dia kata zaman sekarang anyone yang di sini western kat sini sekarang. Tapi yang akan sini dia perlu ada 1 billion orang. 1 billion orang. Kalau 1 billion orang, kalau western ada 1 billion tak? Western. Okey, western ni apa? Barat ni apa? Tamadun barat. Sebab kalau kita tengok US, dia 0.5 bilion je. Kan? So macam mana US? So dia bukan US, dia barat. Barat tu maksudnya campur Europe, campur Australia.
Australia yang kat belah kanan tu pun kenapa dia dipanggil barat? Dia bukan isu geografi, dia isu value kan. Dia memegang value barat western values. So barat ada 1 bilion. Tapi kalau dia jatuh, siapa yang ada 1 bilion yang boleh ganti? Satu ni China. China ada 1 bilion tak? Ada. Satu lagi teori India. India ada 1 bilion tak? Ada. Satu lagi Islam. Islam ada 1 bilion tak? Ada kan? Ada 1 bilion Muslim kan? Masalah dia ialah, ni kalau based on teori ni masalahnya China ni ialah satu entiti. So dia boleh datang as a candidate. India ni satu entiti. Islam ni bukan satu entiti. Faham tak tu? Sebab Malaysia satu entiti lain, Indonesia satu entiti lain. So kita tak satu front. So sebab tu 1 bilion tu tak ada. So selagi mana ini Bangla, ini Indon, bukan ni Muslim, Islam takkan naik lah. Tu cerita dia. So this is teori yang kalau kita kata siapa yang nak kata Islam lah sepatutnya naik lepas ni, selagi tak settle isu. Kalau kita tengok di negara Arab pun sama lah, maknanya sama-sama Muslim, tapi disebabkan negara berbeza tak nak tolong lah orang situ kan. So tak settle lah isu umat ni. So siapa yang rasa, okay, cerita selingan siapa pernah ingat ada pelarian Syria yang datang Malaysia? Siapa pernah? Ni tahun berapa 6 tahun, 7 tahun dulu ke? Masa Syria tercetus ni. Lepas tu ada PM yang sambut, ada beberapa orang naik plane daripada Syria datang. Masa tu PM siapa Bukan Mahdi. Masa Najib Lupa dah zaman berapa. Okay, isunya menarik ke situ. Maksudnya sebab okay, dia ada Rohingya, dia macam ada 2 event yang tercetus yang agak serentak lah. Satu Syria, so ada pelarian datang sini. Lepas tu ada Rohingya, pelarian datang kat sini. Lepas tu masa Syria tu datang, lepas tu keluarlah video-video dia. Sebab orang-orang Syria ni yang perempuan dia cantik-cantik tau. So banyaklah lelaki-lelaki Melayu ni, saya sudilah sekiranya diperlukan menjadi menjadi suami-suami kepada mereka ni lah kan. Lepas tu sebab ada seorang Yanan yang handle orang Syria ni, yang handle dia punya ni kan, handle dia punya kes tu lah. Lepas tu dia terpaksa melayan lah komen-komen ni. Lepas tu dia jawab macam ni kan, oh memang serius ke nak membantu mereka ni? Saya ikhlas. Kita ada banyak Rohingya nak. Tak apalah, terima kasih. Ngada-ngada kan. So itulah orang yang apa, konon-konon nak bantu padahal benda lain. Alright. Penyeru nasionalisme lain tidak seperti itu. Perhatian mereka hanya urusan wilayah terbatas sempit di bumi ini. So ni nak differentiate Betul ada orang yang lain yang patriotic nasionalisme dia tinggi, tapi dia sepandan macam dia nak bebaskan tanah Melayu contohnya. Tanah Melayu je lah, dia tak fikir beyond. Dia kata kita ni bukan sekadar nak bebaskan contohnya Mesir, tapi semua tanah yang lain lah. So that's the difference. Maknanya kita pun ada that same passion, but we are beyond. Ketika sebuah bangsa hendak memperkuat dirinya dengan cara yang merugikan bangsa lain, kami tidak redha penguatan satu wilayah merugikan wilayah Islam yang mana pun. Faham ayat ni? So kalau ada orang yang macam, kita nasionalisme kita ni, kita kena bangunkan negara kita, tapi kalau cara dia sampai merugikan negara sebelah, dia kata kami tak redha. Boleh terima ayat-ayat macam ni? Okay, kita ni lahir-lahir dah jadi nation state. Faham kan? Nation state, nation negara bangsa. Nation state ni baru ke lama? Bilakah bermulanya nation state? Wujudnya negara ni macam kita tengok peta sekarang. Bila? Perang dunia ke berapa? Ke sebelum ni? Okay, now. So salah kita lahir-lahir macam ni kan? Tak, Allah dah takdirkan kita kena. Cumanya kalau kita tengok sejarah peradaban manusia yang lama, dia sebenarnya benda yang baru, betul tak? Maknanya dia selama ni empire lah apa-apa. Semasa Islam lahir tu dia masih dunia empire kan, Rom, Parsi apa semua. Tapi tiba-tiba hujung ni baru ada nation state. So nation state is very new sebenarnya. Tapi kita yang lahir-lahir kat sini, dia menyebabkan identiti kita memang jadi gitu. Memang jadi gitu. Dan itu dunia yang kita tahu. Now, siapa yang rasa
Macam ni? Kita sekarang konfrontasi dengan Indonesia masih kuat ke? Kalau jurnalis antum, bila cakap pasal Indonesia ni, antum rasa macam, ni ke macam, macam ni? Ke Indonesia atau apa? Ke? Now, siapa pernah dengar yang, apa? Pantun ke? Yang apa? Andai roboh kota Melaka, papan di Jawa kami dirikan. Pernah dengar yang tu? Tak pernah? Siapa yang suka, kat sini siapa yang suka berpantun ke? Ya. Okey, cuba Google. Ni selingan sikit, kena ada kreatif sikit. Google andai roboh kota Melaka. Cuba tengok dia punya 4 rangkap. Dan siapa yang jumpa boleh cakap dah jumpa, dan siapa yang pernah je dengar benda tu boleh cakap pernah dengar. Dan nak tulis ni, andai roboh kota Melaka. Lepas tu siapa jumpa? Papan di Jawa hamba dirikan. Lepas tu? Kalau sungguh bagai dikata, badan dan nyawa hamba serahkan. Badan dan nyawa hamba serahkan. Okey, semua jumpa Siapa yang dah pernah dengar benda ni? Siapa yang first time dengar benda ni? Dalam silibus bahasa Melayu korang kena cover ke pantun-pantun ni? Pantun ni ada pembayang dengan pemaksud. Apa? Pembayang dengan maksud. Siapa faham ayat tu? Pembayang dengan maksud. Apa benda tu? Sekejap. Masih kena belajar ke sekarang pantun-pantun ni? Kena belajar Masih kena belajar Pembayang maksud ni. Now, siapa kat sini yang ada habit suka buat pantun? Ada? Macam test power lah. Nak kan biasa rima kan belakang kan? Kebanyakan orang sekarang bila dia buat pantun, dia hanya rimakan belakang. Itu pun dah skill lah. Dia jarang jadi pembayang dengan maksud. Faham ayat tu? Pembayang tak maksudnya? Bila baca yang ni dia dah terbayang apa lepas tu. Contoh apa buah cempedak di luar pagar. Yang ni biasa dengar. Buah cempedak di luar pagar. Ambil galah tolong jolokkan. Kalau kita tak sambung lagi, antum dah terbayang apa-apa tak? So dia pembayang. Tolong. Lagi? Siapa pernah tengok pokok cempedak? Bukan yang dah dalam pinggan dah goreng tu tak apa. Ni yang tengok pokok. Kalau ada budak tengah ambil galah nak jolok cempedak, korang akan terbayang apa? Dia nak ambil buah, dia tengah belajar untuk ambil. Cara mengambil cempedak ni dengan galah ke? Tak. So okay. So kat situ dia kata macam, oh ni budak belajar ni. Sebab tu macam orang, dia kata orang lama, orang dulu, kalau dia dengar tu je dia tak tahu. Sebab tu dia datang, kami budak baru belajar. Kalau salah tolong tunjukkan. Dia macam, dia memang match, pembayang tu memang match dengan ni. Dia bukan hanya nak rima belakang tu je. Sebab kita ni tak faham benda tak. So kat sini andai roboh kota Melaka, boleh agak tak ni cerita apa? Okey, ni cerita Portugis. Ni cerita Melaka jatuh ke Portugis Andai roboh kota Melaka, papan di Jawa hamba dirikan. Apa tu? Datang bantu. Ni pantun dari seberang. Umat Islam di Indonesia sekarang ni, dia kata kalau betul lah, kalau memang jatuh Melaka tu di tangan penjajah, kita orang akan bantu. Nak seberang Selat Melaka ni, nak buat kapal, papan pun papan lah, kita orang pergi. Kalau betul bagai dia kata, kalau betul lah Melaka dah jatuh, badan dan nyawa hamba serahkan. So, episod ni yang dilaungkan masa diorang datang nak berjihad untuk mempertahankan Melaka. Tapi kita tak belajar sebab satunya sebab diorang semua syahid di Selat Melaka, dia kalah. Dia syahid lah.
Keduanya, kita tak belajar sebab apa? Sebab sejarah kita diwarnai oleh nasionalism. Takkan kita nak mengaku, oh dulu Indonesia nak bantu kita tau. Tak boleh, mana boleh kan. So, sejarah sebagai umat Islam tu hilang. Sebab kita belajar sejarah dengan lensa nasionalism, bukan dengan lensa umat. So, banyak benda macam ni yang hilang sebab kalau kita belajar benda macam ni, kita rasa satu umat tau. Tapi sekarang kita macam Indonesia ni, so dia jadi kita. So, banyak khazanah yang hilang yang bila kita belajar, jati diri kita jadi lain. Kita rasa macam, kita kan satu umat dulu, kenapa kita macam ni kan? Right? Okay. Sedang mereka menganggap yang demikian tiada masalah. So, orang lain tu macam, tak ada masalah pun. Apa nak jadi, macam kalau negara Arab tu lagi kan? Apa nak jadi kat Palestin tu jadilah kan? Kita orang kat sini kaya raya kan? Kerana itu berbagai ikatan menjadi renggang dan musuh menggunakan sebahagian untuk binasakan sebahagian lain. Dan ini obvious kuasa-kuasa besar dia menggunakan setengah negara Islam untuk menjatuhkan setengah negara Islam yang lain. Dan kadang-kadang kita melihat dalam in real time. Ghayah wataniyatina. Seluruh perhatian mereka hanya tertuju kepada kemerdekaan negaranya saja. Hanya aspek fizikal saja. So, satu macam dia nak merdekakan tu negara masing-masing je. Kedua, merdeka fizikal je. Kami meyakini di setiap leher Muslim tergantung amanah, di mana ia wajib korbankan jiwa, darah, harta untuk menunaikannya. Amanah apa? Amanah tersebut adalah membimbing manusia dengan cahaya Islam dan mengibarkan bendera Islam di seluruh penjuru bumi. Segala yang dilakukan bukan demi harta, populariti ataupun kekuasaan atas orang lain. Nah, ni key point Kita semua tahu kan Islam berkembang besar-besar kan? Adakah purpose dia untuk berkuasa? Siapa boleh jawab benda tu? Siapa yang tak pernah tahu? Oh, Islam pernah berkembang Kan tahu kan lepas Nabi SAW di Semenanjung Arab, Islam tu berkembang ke belah timur dan ke belah barat sampai ke sana kan? Pernah tengok map tu kan? Adakah dia punya purpose jom kita berkuasa menjajah semua? Ke dia nak melancong, tak pernah tengok lah sana ke apa? Kan? So kita bukan untuk harta, bukan untuk ni. Sebab tu setiap kuasa besar lain, okey. Antum ada yang pernah dengar Dr. Hafizi cerita pasal sejarah Nusantara ke? Ada yang pernah? Tak pernah. So itu pun satu interesting perspektif juga, banyak bab sejarah ni kan. Macam mana Tak apalah. Tak habis pula buku ni kan. Sekejap, kita ni sempat habis kat ni. Okey. Segalanya untuk mencari redha Allah semata, membahagiakan alam dengan agamanya dan meninggikan kalimatnya. Orang yang dah yakin, macam ni kalau antum bayangkan kita hidup zaman tu, lepas tu kita tengok Rom, kita tengok Parsi, Islam tak sampai lagi. Kita rasa orang kat situ sengsara ke? Kita kan dia happy je. Biarlah dia. So tu perspektif Kalau kita dah yakin manusia ni semua sengsara sebab tak dapat Islam, sebab itu kita bersungguh nak sampai ke Islam Tapi masalah kita umat Islam sekarang ni, dia tak rasa izzah dengan benda tu. Kata-kata apa? Robert E tu yang famous kan, bila dia pergi, kami datang untuk membebaskan manusia daripada perhambaan sesama manusia kepada perhambaan kepada Allah sahaja kan. So maksudnya dia pergi bila taman besar dan dia willing untuk cakap benda tu, dan dia yakin dengan benda tu Kita ni sekarang rasanya ramai orang anak muda kita ni, kita terasa kan nampak dia orang happy je kan hidup kan. Siapa yang rasa macam tu? Kau tengok cerita-cerita US, Hollywood, kau tengok cerita-cerita Korea. Siapa yang bukan sekadar dia happy, macam alangkah baiknya kalau kita hidup macam tu. Opanya lah apa semua kan. Siapa yang mengidam? Apakah ciri-ciri suami? Opa. So apa nak cakap so kalau kita tak rasa apa yang Islam have to offer tu yang lebih baik untuk dia orang, biasanya kita tak teruja pun lah nak sampaikan Islam tu kan. Maknanya kita terasa macam kan dia orang lagi happy dari kita kan. So itu satu problem Ini yang mendorong para salafus soleh untuk melakukan pembebasan suci dalam sejarah dan mengungguli pembebasan keadilan So sebab tu mereka berbuat demikian Wahdah. Saya ingatkan tentang rapuhnya klaim. Klaim ni apa yang pasal Melayu Semalam otak dah tak boleh nak pergi klaim lah
Tuntutan. Tapi tuntutan tu macam tuntut benda lain pula kan. Claim ni macam kita claim. Kita declare, claim lah. Faham lah. Raportnya claim bahawa prinsip ini merosak persatuan bangsa heterogen terdiri dari berbagai bangsa. Okey, dia nak cakap sini sebab ada orang yang cakap macam ni. Set-set yang bawa Islam ni, dia buat kacau lah. Kita ni negara berbilang bangsa. Kan? So, prinsip yang dia buat Islam ni kan mengganggu benda ni. Kerana Islam menjamin berbagai ikatan antara masyarakat selama tetap tolong menolong dalam kebaikan dan takwa. Okey, so maksudnya dia kata mana ada, sebab Islam yang sebenar tu tidak pun against kewujudan. Macam kita kata negara Madinah pertama tu pun ada orang Yahudi di situ sebelum dia pula buat pasal kan. Sebelum dia buat pasal tu tak ada pun kita pergi buat apa-apa kat Yahudi tu so begitulah ceritanya. Anda lihat betapa kami sepakat dengan nasionalis dalam hal kecintaan pada kemaslahatan negara serta jihad demi pembebasannya, kemajuannya. So bila orang nasionalis kata jom kita bebaskan Mesir apa semua, kita orang pun cakap benda yang sama. Kami aktif mendukung semua pihak yang lakukan itu semua dengan tulus. Right. Bahkan, andai kepentingan mereka hanya sebatas membebaskan tanah air dan kembalikan kemuliaannya. Right. Kami melihat itu baru sepenggal jalan, satu fasa. Setelah itu mereka harus bekerja untuk tinggikan bendera Islam atas seluruh penjuru bumi. Right. So kalau ada yang set-set nasionalis kata, jom kita merdekakan Malaysia ke Mesir ke masa tu, kita kata kita pun sama. Tapi kita kata kita akan go beyond kan? Sampai satu dunia. Right? Al-Qaumiyah. Tadi Al-Wataniyah, ni Al-Qaumiyah pula Qaumiyah. So tak tahu lah, dia macam umur dekat-dekat nasionalisme ke kebangsaan. Kalau kita kata kaum ni bangsa kan, Qaumiyah kebangsaan ni atau kebangsaan ni. Sekarang saya akan berbicara mengenai sikap kami terhadap prinsip kebangsaan. So ada orang yang set kebangsaan pula. Jom kita kebangsaan. Okey. Apakah prinsip kita? Qaumiyah Al-Majid Jika yang dimaksudkan dengan Qaumiyah tu adalah generasi penerus ikut para pendahulu dalam meniti tangga kejayaan serta kecemerlangan, jadikan mereka sebagai teladan baik, sumber semangat. So kalau yang dimaksudkan dengan kebangsaan ni lah, kita ikutlah figure-figure dulu yang dah berkorban dan semua kan. Prinsip ni adalah baik dan indah. Islam tidak menentang pengertian terhormat ini. So kalau you nak contohi pejuang terdahulu, pejuang kemerdekaan terdahulu yang baik-baik semua tu, tak ada masalah. We are together with that. Kalau yang dimaksudkan pula ialah keluarga besar itu lebih utama mendapat kebaikan dan baktinya, lebih berhak dengan kebajikan dan jihadnya. Contohnya macam, yelah kita nak berjuang, yang paling berhak dapat perjuangan kita ialah kaum kita dulu lah. Kan, maknanya kalau you nak kata gitu pun, prinsip ni juga benar. Right? Jika yang dimaksudkan adalah kita semua diuji dan dituntut beramal dan berjuang, setiap kelompok perlu wujudkan tujuan sesuai posisinya. Kalau nak kata macam, kaum kita kat sini, kita berjuang untuk kat sinilah. Alangkah baiknya pengelompokan ini. Maknanya kalau you nak kelompokkan kita semangat grup-grup kita ni, dia kata tak ada masalah semua benda ni. Siapa yang dapat dijadikan bangsa timur, siapa yang dapat dijadikan bangsa timur beberapa batalion untuk bertugas di medan hingga kemerdekaannya. So kalau nak kata macam, kalau kita kat timur ni, siapa lagi yang nak memperjuangkan orang timur kalau bukan orang timur sendiri kan? So no problem dengan itu. Semua makna kebangsaan atau qaumiyah ini yang serupa dengannya adalah indah, mengagumkan dan tidak dibenci oleh Islam. Itu yang menjadi tolak ukur kami. Kami lapangkan dada menerimanya dan menganjurkannya. So point dia kat sini ialah anything kalau dia kata selari dengan Islam, no problem. Dan kita tak adalah terpengaruh dengan label-label sangat. Kita tengok apa maksud dia. Tapi kalau qaumiyah jahiliah pula, tapi kalau yang kau maksudkan adalah menghidupkan tradisi jahiliah lapuk, bangkitkan kenangan usang, hapuskan peradaban baru yang bermanfaat dan mapan, lepaskan ikatan Islam dengan alasan kebangsaan dan kebanggaan etnik. Tapi kalau kau nak return balik kepada jumlah kita kaum Firaun ke apa benda kan. Siapa yang tengok bola sekarang ni apa Afrika punya ni kan. Sebab Egypt part of Afrika punya kontinen. Sekarang sebab dia sampai level mana, sebab Muhammad Salah tu banyak skor kan. Tapi bila anda tengok komentari tu, dia orang refer kepada Mesir tu dengan reference Pharaoh lah, Firaun lah. Oh, negara Firaun menang lagi kan. So itu sebab dia orang memang realize macam soalannya, anda tahu kalau kat Malaysia ni macam ni, masa nak belajar dulu, siapa yang belajar pasal Majapahit, Sriwijaya, dia ada macam ada usaha oleh penjajah nak
mengaitkan asal-usul kita dengan bukan Islam tapi benda lain. Asal-usul kita Hindu, macam itulah. Macam asal-usul dia bukan Islam yang sebab memanglah Islam datang at certain point. Tapi dia kata tak, korang kena pergi yang Firaun dulu. Macam tu lah dia punya usaha kan. So dia kata kalau itu yang you maksud dengan kaumiyah atau kebangsaan, maka maknanya yang terkandung dalam kebangsaan itu buruk, tercela dan mengerikan akhirnya dan jelek akibatnya. So kalau if that is what you mean, kita memang tak nak benda macam tu. So we see what is behind the label lah sebenarnya. Qaumiyah al-udwan. Jika yang dimaksudkan adalah membangsakan ras. Ras ni race kan? Race ni apa? Bangsa kan? Etnik. Hingga melecehkan ras yang lain, memusuhinya, mengorbankan demi eksisten dan kejayaan. So kalau kita kata kebangsaan kita adalah Melayu dan kita betul melawan Cina kan, contohnya. So maknanya membaikkan benda macam tu. Maka ini juga makna yang tercela, sama sekali tidak memiliki nilai kemanusiaan. Sebenarnya agak interesting lah. Dalam konteks kalau kita kata macam kat mana kedudukan pejangan Melayu tu kan. If the meaning is apa-apa yang tadi, okey. Kalau yang meaning ni macam memang kita nak melawan bangsa lain tu, apa hal pula benda ni kan? Apa ni? Dua pilar apa baris dia tak ingat lah. Tak apalah. Kalau bahasa Englishnya two supports, ataupun kalau bahasa Indonesianya dua pilar. Ikhwan tidak percaya dengan prinsip kebangsaan dengan makna di atas atau serupakannya yang baru tadi Ikhwan tidak akan pernah menyeru kepada kefahaman Fir'aunism, Arabism, Syria dan sebagainya. Maknanya dia kata macam yang kalau set-set macam ni, jom kita kembali kepada Arab, kembali kepada Fir'aun. Dia kata itu bukan kita lah. Itu bukan kita. So dia akan senang. Kita kalau kembali ke Melayu macam mana? Semua manusia berasal daripada Adam, semuanya bersaudara. Ini essentially right. So dia kena bezakan lah. Kalau kita balik kepada definisi yang awal tadi, yang hijau-hijau tu okey. Tapi kalau yang merah-merah ni semua tak okey lah. So point dia adalah kalau kita tengok, kita ni very principle centered Kita based on apa yang Islam ajar. Bukan sebab emosi, bukan sebab ego, bukan sebab nak gaduh dengan orang dan sebagainya. So if Islam ajar itu memang sepatutnya kita okey. Kalau kita kata Islam mana ada macam tu, tak boleh lah. Right? Kita nilai sesuatu berdasarkan maksud sebenar, bukan perkataan zahir. Selingan sikit Siapa pernah hadiri BTN? BTN ni dah tak ada kan? Kan ada lagi? Dia akan diadakan balik BTN, tahu BTN? Bukan BTN, Biro Tata Negara. Dulu siapa yang nak fly kena lalu BTN. Dia menanam patriotisme dengan penafsiran pemerintahan ketika itu. Okey, ni kongsi cerita Tapi yang sini-sini ni ada pernah pergi BTN? Tak pernah So yang first yang nak dengar cerita tu ialah bila anak Usrana di Intech yang nak pergi UK dengan New Zealand apa semua tu. Dan kena lalu BTN. Satu modul dia macam ni tau. Dia kata okey, dia bagi 4 kertas. Tulis 4 benda. Macam ni Macam family, agama, bangsa, macam tu lah. Lepas tu dia kata lipat. Lepas tu dia letak tong sampah, buang semua kecuali satu. Apa yang nak simpan? Dan skema dia, kena peganglah kebangsaan kita ni kan. Lepas tu yang anak Sarana gaduh lah, saya nak pegang agama. Mana boleh? So tu interesting modul lah. Cara dia nak menanam konon-konon patriotism Anda sebagai anda nak pergi fly sebagai lecturer, anda nak pergi PhD, modul dia up sikit lah. Dia punya soalan modul you sebagai orang yang diberi tanggungjawab oleh kerajaan ataupun kementerian untuk memberi kontrak kerajaan. You ada 3 option. Option pertama, kontraktor yang tak reti buat kerja tapi penyokong parti kerajaan. Option kedua, orang yang power buat kerja tapi penyokong pembangkang. Option ketiga, company international power buat kerja. You akan bagi yang mana? Jawapan skema dia nombor 1. Menarik tak modul tu?
Macam kita kata logik kat mana dah. Now, Ana datang dengan memahami kepala otak dia orang ni. So ayah Ana dah pesan, kau layan je lah, nak fly kan. Cakap je lah apa yang nak dengar. So Ana pun tak apalah, kita buat bodoh lah macam ni kan. Sebab dia kata macam, awak pergi, kalau pergi bagi kepada penyokong pembangkang, walaupun dia buat kerja, awak tak sayang negara. Kita kata kalau bangunan tu roboh, tak apa, negara lebih penting. Lepas tu grup Ana ni paling best. Sebab grup Ana ada dua faces. Seorang tu ustaz. Lagi best ada ustaz tu nak pusing kan. Macam mana dia cakap, yang apa, yang bestnya, sebab Ana jadi munafik masa kan, kita nak fly punya cerita kan, tak belah pilih lah jawapan skema kan. Lepas tu yang lain yang luruh bendul ni, dia ikut logik lah. Ikut logik, memang logik bagilah orang buat kerja kan. Lepas tu yang face tu macam dah mati akal, macam mana nak justify Lepas dia tunjuk, tolong. Mati yang nak cerita kan. Memang sebab tak ada justification. Tapi Ana cakap modul tu dulu ada tau, kerajaan belanja besar untuk BTN tu, siapa nak fly kena lalu. Dan memang dia projek membodohkan orang lah. Kelakar betul. Ana pun tak faham lah. Okay, satu soalan skema juga. Dia kata, senarakan tokoh yang dikagumi. Masa tu zaman, kalau siapa tahu zaman tu So ada budak ni pun lulu bendul. Dia kata, Nik Aziz, kenalah muhasabah kan. Kenapa Nik Aziz pula dah kan? Sepatutnya, so kita yang tahu, yang buat bodoh ni, Mahathir. Dapat fly. Anyway, so itulah cerita 1, 2, 3 dulu negara kita. Anyway, tapi tak lah kalau dia nak adakan BTN lagi, dia buat modul apa pula kan. Tapi itulah kelakarnya. Now, kenapa cerita benda tu selingan supaya hilang ngantuk Ni kembali ngantuk balik. Okey, kita dalam, macam mana kita nak habiskan Okey, kita dalam setengah jam yang terakhir ni. Okey, kalau kita Okey, kita masuk ni, kita cuba mengaccelerate sikit lah. Hopefully kita sempat habiskan. Okey, sekarang saya ingin berbicara tentang sikap dakwah kami terhadap khilaf diniyah dan pendapat mazhab Ni kita actually skip satu topik. Kalau kita sempat kita kembali, tapi rasanya macam tak sempat lah. Ada yang kita skip sikit pasal macam mana orang cakap pasal keistimewaan Arab dan sebagainya. Sebab kita pun bukan Arab dan kita mungkin tak faham Okey. Dakwah ikhwan berorientasikan substans dan inti agama serta ingin menyatukan cara pandang sehingga perjuangan lebih bermanfaat dan hasil lebih besar. Dakwah ikhwan sentiasa bersama kebenaran di mana pun dia berada. Musibah terbesar yang menimpa kaum muslimin adalah perpecahan dan perselisihan. Dasar kemenangan adalah kecintaan dan persatuan. Okey, ni semua benda-benda basic lah Okey. Umat ini tidak akan jadi baik melainkan dengan apa yang membuatkan generasi pertama jadi baik. Inilah prinsip dasar dan sasaran yang diketahui oleh setiap aktivis Muslim. Ini akidah yang mengakar dalam jiwa kami. Okay, so dia cakap ni fundamental stance kita lah. So, bila berkaitan dengan isu khilaf, sebab dalam isu-isu fiqh ni banyak isu khilaf khilaf daruri Kami yakin khilaf dalam furuk agama ni adalah satu yang niscaya. Siapa faham ayat tu? Maknanya you cannot escape. Akan berlaku juga furuk. Bukan furuk. Berlaku juga khilaf dalam bab furuk. Impossible untuk kita boleh bersatu dalam masalah furuk dan mazhab disebabkan beberapa asbab. So dia akan cakap, kenapa dirasakan impossible nak harapkan semua orang satu dunia ni jadi satu mazhab contohnya. Yang pertama, perbezaan intelektual dalam menyimpul hukum, pemahaman, dalil, etc. Kalau kita cakap pasal imam-imam mazhab tu pun, dia ada different level of intellectuality dalam memahami semua benda tu lah. Itu yang pertama. Yang kedua, ada keluasan dan kesimpitan ilmu. Ada ilmu telah sampai kepada seorang tapi belum sampai kepada seorang lagi. Kita kena appreciate, ulama'-ulama' dulu bukan hidup zaman internet dan ChatGPT dan apa semua ni tau. Kita sekarang macam Google je lah, takkan tak tahu. Tapi dulu kan dia nak dapat hadis tu dia kena berjalan jauh kan. So
ada ulama yang dah dapat banyak hadis, ada ulama yang hadis tu tak sampai ke dia, ada ulama yang hadis tu sampai dan sebagainya. So that's real. So sebab tu kita kata memang tak dapat tidak akan ada khilaf lah, perbezaan. Yang ketiga, perbezaan lingkungan. Contohnya, kaul kadim di Iraq dan kaul jadid di Mesir oleh Imam Syafi'i. So ini orang yang sama orang sama pun masa dia duduk di Iraq, dia keluarkan fatwa. Masa dia duduk Mesir, dia keluarkan fatwa. Fatwa dia pun khilaf. So kalau orang yang sama pun boleh duduk tempat lain, keluar pandangan yang lain, apatah lagi orang lain yang hidup di tempat lain kan. So dia kata memang tak boleh nak, memang itu hakikat dunia. Keempat, perbezaan tahap keyakinan terhadap riwayat hadis. So ada ulama yang rasa macam hadis ni sahih, ada kata tak, individu ni tak berapa sahih dan sebagainya. So judgement tu tak sama. Dan yang kelima, perbezaan menentukan tahap kekuatan dalil. Contohnya hadis ahad dengan amal ahli Madinah. So ada yang hadis ahad ni hadis yang seorang je cerita kan. So ada yang kata macam tapi yang hadis ni seorang je cerita, tapi orang Madinah buat macam lain. Sebab dia orang ni hidup tak jauh sangat daripada mana baru berapa generasi daripada Nabi kan. So dia kata macam takkanlah kalau Nabi para sahabat amal macam ni, mestilah generasi ni masih amal macam tu. So orang yang seorang ni buat cerita lain, mesti yang ni lagi kuat. Ada yang kata tak, hadis lagi kuat. So benda tu pun perbincangan fiqh. Siapa yang bidang tu tahulah. So 5 sebab ni menyebabkan kami yakin kesepakatan dalam satu masalah furu' adalah kemustahilan, bahkan bertentangan dengan tabiat agama. Allah menghendaki agama ini abadi, sejalan dengan masa, ikuti zaman, agama ini fleksibel, tidak beku dan tidak ekstrim. So disebabkan ni memang you cannot expect semua orang akan pegang benda yang sama dalam isu-isu furu' fiqh lah. Now, so benda ni boleh terima sebab kalau orang yang tak terima benda ni, dia asyik nak gaduh lah. Semua kena pegang macam ni, semua kena pegang macam ni. Okey, itu yang pertama. Lepas tu, kami tidak pernah anggap perbezaan furuk sebagai penghalang ketautan hati, saling mencintai, kerjasama dan kebersamaan. Okey, first kita terima bahawa khilaf tu akan berlaku. You cannot escape. But second, bila beza, tak adalah pula kenapa nak gaduh pula kan. Beza-bezalah. Bahkan kami Muslim dan mereka juga Muslim. Bukankah kita Muslim, dia Muslim juga Sebahagian sahabat Rasul berbeza dalam beri fatwa. Tapi adakah hal itu timbulkan perselisihan hati? Adakah memecah belahkan mereka? So, para sahabat Nabi pun fatwa dia dah beza. Adakah dia akan gaduh? Tak pula kan? Peristiwa solat asar di Bani Quraizah masih segar dalam ingatan kita. Okey, ni satu example yang famous lah. Siapa yang tak pernah dengar? Peristiwa solat asar Bani Quraizah ni siapa yang pernah dengar? Okey, lain tak familiar? Perlu cerita ke? Ke terima je lah, insyaAllah. Okey. Pendek cerita, pendek version Sebab Nabi dah bagi instruction. Jangan solat asar until you sampai ke Bani Quraizah. Macam tu kan? Faham ayat tu? Jangan solat asar until you sampai ke Bani Quraizah. So, bila dia bersafir, tiba-tiba, bukanlah tiba-tiba, tapi dijadikan cerita, dah nak maghrib. Bila dah nak maghrib, kita asar tak solat lagi. So, ada yang pandangan kita kena solat. Tapi dia jadi khilaf. Satu kata, Nabi katakan, jangan solat asar until kita sampai ke sana. So kita tak sampai lagi, janganlah solat. Soalan yang kata tak, maksud Nabi tu, supaya kita cepat-cepat, supaya sampai sebelum asar. Bukanlah Nabi kata jangan solat langsung. Ni dah kita tak sempat, kena solat lah. Tapi dia macam, tapi Nabi kata macam ni, tapi ingat kan? So ada dua kefahaman. So ada yang solat, ada yang, maknanya dia jadi dua khilaf lah. Itu refer kepada Nabi. Macam dua-duanya tak dikata salah, macam tu kan? So maksudnya, dan dua grup sahabat tu tak adalah kata macam korang ni astagfirullah. Dia jadi macam so point dia ialah di zaman Nabi pun ada perbezaan pendapat yang sampai macam tu. Tak ada pula nak kata satu ni mengkondem satu lain yang pelik-pelik kan. So faham cerita tu? So zaman Nabi lagi dah ada perbezaan pandangan. Tak ada pula dia orang kata satu ni kata yang seorang ni terkeluar lah, seorang ni kata seorang ni apa dengan. So tidak berlaku begitu So kalau macam tu masa tu, kita ni pula kenapa nak macam ni pula kan? Jika para sahabat yang dekat dengan Nabi pun berbeza pendapat, kenapa pula kita nak bermusuhan bila beza pendapat? Kalau para imam yang lebih faham Quran dan sunnah pun berbeza pendapat, kenapa pula kita tak boleh jadi seperti mereka? So ini satu contoh muhasabah lah. Kan, sahabat pun beza pendapat, imam-imam yang besar tu beza pendapat. Kenapa pula kita ni macam nak paksakan semua orang tak boleh nak beza pendapat pula kan? Ikhwan amat memahami hal ini. Kerana itu mereka paling berlapang dada terhadap orang yang berbeza dengannya. So sebab tu kita macam orang nak beza pandangan,
kenapa nak gaduh kan? Ikhwan selalu mencari hakikat dan menganutnya, berusaha memahamkan dengan cara yang lemah lembut. Tapi kalau mereka tolak, mereka tetap saudara seagama. Okay, kita tak tiba-tiba, sebab ada orang dia agak ekstrim dalam bab ni. Dia semangat dengan apa yang dia pegang. Tapi kalau orang tak ikut dia, dia terus nak, kau ni dah, dia start nak mengeluarkan orang. So, kita kata tak, dia still saudara seagama. Itulah manhaj ikhwan dalam bab masalah furu' agama. Kita terima perbezaan, benci sikap fanatik pendapat, sentiasa usaha mencari kebenaran dan membawa kepada kebenaran dengan lembut dan cinta. Now, some of it, sebab sini ada yang UIA kan, 3 orang yang ikut Ana. Anda tak tahu tempat lain, tapi ramai sister kan. Sebab kalau brothers yang biasa solat di masjid, kalau masjid kita, kampus kita tu banyak international. Dia agak interesting lah sebab kita akan jumpa ada yang solat macam ni, ada solat bawah. Tapi tak tahu, kat UIA ramai tak yang solat bawah ni? Sebab kita akan nampak macam tu, yang kita akan terdedah sedikit dengan, oh memang ada perbezaan kan. Sebab orang yang tak pernah tengok perbezaan tu, mungkin dia akan kata, satu lagi ialah, sekarang ni kita dah agak common masjid masa bulan Ramadan membiasakan banyak qiraat, banyak qiraat kan. Sebab kalau tak, mesti orang kata macam, asal dia baca salah kan, sebab dia tak dibiasakan ada qiraat lain tu kan. So, membiasakan, siapa yang pernah travel overseas mungkin lagi terdedah kan, ada mazhab macam tu, ada mazhab macam ni kan. Tak tahu lah siapa yang akan terbayang, sebab macam Ana dengan Zaujah, Ana dengan isteri Ana pun ada bab tertentu yang mazhab berbeza tau. So tu pun lagi interesting. Tak apa, tu cerita daurah Batu Muslim. Okay. Antum dah cover usul 20 ke? Siapa yang dah cover usul 20? Yang lain belum Dah? Semua dah? Kita tak ingat dah ni? Ni bukan sifat 20 usul 20. Gerakan yang boleh capai Ustaziatul Alam. Okay, point dia lah kenapa nak cerita benda ni. Sebab siapa yang settle usul 20, dia akan jarang nak gaduh dengan orang lah. Sebab dia macam kita boleh letakkan benda tu di tempatnya kan. Gerakan yang boleh capai Ustaz, okay, kenapa usul 20 tu kritikal? Sebab bila Hasan Banna nak capai benda yang besar, so nak sampai Ustaziatul Alam, tak possible kalau gerakan ni hanya boleh dijoin oleh mazhab ni je. Maknanya sampai bila-bila grup tu akan dekat region ni je lah, sebab region lain tu mazhab lain kan. Ataupun bangsa ni je boleh masuk, ataupun negara ni je, ataupun yang kunut je boleh, yang tak kunut je boleh join. Dia memang tak sampai lah ke hujung kan. So sebab tu siapa yang dah cover usul 20 mungkin boleh relate. Oh okay, interesting. Sebab grup ikhwan je lah yang dalam satu usrah yang sama boleh jadi mazhab yang lain-lain, duduk sama dan tak ada masalah. Kalau grup lain asyik, kalau tak sama mazhab tu macam tak best je kan. So that's interesting lah. Ilal amal, sorry belum ilal amal. Ilal ilaj, kepada perawatan, treatment. Kondisi umat persis keadaan seorang manusia. Boleh jatuh sakit, perlu jumpa doktor, diagnose penyakit, perlu langkah perubatan, boleh pulih dan semangat. So nak cakapnya, umat ni macam manusia juga. Dia boleh sihat, lepas tu boleh jatuh sakit, lepas tu kena check apa penyakit dia, kena jumpa doktor. Kalau dah ubat, baru dia akan sihat balik. So step yang perlu ada adalah, satu, ketahui penyakit. Kedua, pesakit itu kena sabarlah nak lalu proses pedihnya berubat kan. Dan ketiga, kenalah doktor yang pakar yang mengubati benda tu. So bila kita cakap pasal orang sakit macam ni, bila cakap umat sakit macam tu juga. So kita tahu ke umat ni tak sakit apa? Dan kita tahu ke umat ni tahan ke nak lalu proses je? Dan siapa yang buat proses tu kan? Dalam yang kita cakap pasal usrah ni tadi, dia something yang similar. Maksudnya by right kita tahu kita nak ke mana. Bukanlah penyakit sangat, tapi macam apa yang kita nak ubati, quote unquote. Lepas tu prosesnya memang kadang-kadang penat sikit lah, perit sikit lah, kena sabarlah sikit. Dan sepatutnya murabbi tu actually yang melakukan proses tu lah sampai kita sampai kan. So tiga benda tu kita tak dapat lari. So mindset merawat dan mencari solusi, kita dah ada ke benda ni? Atau takat sembang kopi dan mengumpat? Atau sekadar berteori dan berfalsafah? Ada orang yang dia ni je kan, itulah ni kerajaan tak buat kerja, ngumpat kan, ngumpat. Rasa macam dah ni kan, tapi takut mengumpat je kan, takut inilah menteri ni kan. So ngumpat lah tu kan. Ataupun yang lagi tu macam, aku rasa lah sepatutnya macam falsafah je banyak. Dia berbeza dengan orang yang mencari solusi.
Now, tadi anda sebut pasal DNA dakwah kita ni, memang DNA mencari solusi Sebab tu pakcik-pakcik dulu, bila dia balik Malaysia, dia ada problem statement. Anak-anak dia takkan nak masuk sekolah macam ni. So dia tak je sembang, itulah kementerian ni bla bla bla. Kita lah buat sekolah. Siapa yang rasa macam tu? Universiti kita macam ni kita lah buat. Sepatutnya kalau orang yang sepatutnya sampai kiamat tu, dia hanya berfalsafah kan. Right? So kalau doktor macam tu lagi sakit kan. Sepatutnya kau ni, sepatutnya pergilah bagi ubat buat. Okey, ni isu-isu Yang rot ni symptoms. So dari segi politik kita terjajah perpecahan. Okey, ni especially masa zaman tu masa zaman terjajah. Ekonomi riba, dominasi asing yang kuasai sumber kita. Pemikiran hancur, idealism, lemah pemikiran. Sosial ada hedonism, tak ada nilai. Kejiwaan, semua jadi malas, pengecut, tak mampu berkorban. Tadi kata malas tadi kan. So ini semua penyakit yang macam-macam Penyakit macam-macam. So Al-Banna cakap apa? Apalah nak diharapkan dengan umat ni kalau penyakit macam tu kan? Dia kata satu penyakit je pun, mana-mana satu pun dah boleh melengkupkan umat tu. Tapi umat kita ni semua serentak ada. 5 serangkai penyakit kan. So inilah diagnos Ikhwan terhadap umat ini dan tindakan rawatan ke arah kesembuhan dan kesihatan. So maksudnya kita dah identify penyakit dia dan kita actually mengusaha untuk mengubat So antum sendiri yakin ke umat ni perlukan apa? Antum tengok society kaum ni apa? Diorang ni perlu apa? Dan sejauh mana passionate dan ready untuk jadi pasukan yang mengubat? So ni satu benda lah. So kalau ada tak dengan contohnya macam adik-adik kat sekolah sekarang ni macam mana jadi so, sebab tu lah aku nak jadi guru. Ada tak macam tu? Universiti ni. Okay, dulu Ana sebelum grad dalam usra-usra yang last masa dah final year, nakib Ana dia tanya satu soalan. Dia kata, antum dalam usra ni, lepas grad nanti antum nak menyumbang kat mana Apakah dakwah yang tu nak sumbangkan? So Ana ingat lagi dalam guru ketahuan tu, Ana kata Ana suka dengan mahasiswa. Ana dengan mahasiswa. Ada 2 orang yang dengan mahasiswa, yang lagi tu suka remaja. Ana rasa Ana boleh pergi dengan remaja. Lepas tu dia cakap, okay, based on jawapan tu, tolong pilih kerjaya yang mempossiblekan benda tu. Ana kena jadi lecturer nampaknya. So sebab tu Ana jadi lecturer. Seorang lagi tu jadi lecturer, yang lain tu jadi cikgu MRSM dan sebagainya. So tu satu exercise kita yang berlaku lah. Maksudnya bila kita tahu kita nak sumbang kat mana, bukanlah semestinya kena jadi macam tu kan. Tapi poinnya ialah we facilitate apa itu untuk fulfill kita punya apa yang kita nak cuba capai. Sebab tu Ana sekarang sebagai lecturer amat banyak spend masa dengan student lah, sebab memang tu purpose Ana pun. Okay, ni harapan dan perasaan hope and feelings. Harapan dan perasaan. Ni dah towards the end lah ni, insyaAllah berapa slide lagi ni? Belas lagi. Saudaraku, sebelum saya membincangkan sarana, saya ingin anda tahu bahawa kami tidak pernah putus asa. Kita sentiasa membawa harapan meskipun ramai orang pesimis. Tanda-tanda proses penyembuhan sudah boleh dilihat. Okay. Dan anda rasa sekarang ni lagilah sepatutnya kita optimis sebab walaupun masalah makin banyak, walaupun masalah tu amat banyak. Tapi kalau you track back sebelum ni sampai sekarang, macam dah banyak benda yang telah positif, yang telah macam trajectory tu. Cuma kita tinggal nak ramp up lagi sahaja. Kita bukan hidup zaman Malaysia sebelum ni yang memang lagi haru biru lah. Kalau antum tengok siapa kat sini, generasi antum kenal ke P. Ramlee? Kenal? Antum tengok Tengok. Kalau tengok movie dia kan, biasa tak macam apa? Cabaret. Macam cabaret ni panggil apa? Macam dia macam bar yang apa? Kan budaya tu kan. Macam ada menari-menari sikit kan. So that was a norm once upon a time lah. Kita sekarang masih biasa tak kalau tengok cerita Melayu macam tu? So maknanya dia ada dah transition yang apa yang biasa kepada yang kurang biasa, dan apa yang lagi pelik-pelik lah, mandi safa lah, apa benda semua kan. So penyembuhan tu ada sikit-sikit. So maknanya kita optimis untuk insyaAllah boleh lah. Bukanlah tunggu kiamat je lah. Dia tak begitu kan. Sarana ada 3. Padanya fikrah ikhwan berpusat. Awalha al-manhaj as-sahih. First yang kena ada adalah manhaj yang benar. Manhaj yang benar. Ataupun kalau bahasa Indonesia dia, bahasa Inggeris dia akan translate
the correct approach yang tepat lah. Ikhwan menemukan dalam kitab Allah, sunnah Rasulnya dan hukum Islam sebagaimana adanya. Mereka serius mengkaji Islam di landasan ini. So kita kata approach tu dah ada dah dalam Quran dan sunnah, dan kita sebab tu kita amat mengkaji. So hopefully dalam usrah antum ini dah common. Kita mengaji, bukan mengaji baca Quran tu saja, maknanya mentadabur, melihat tafsir, tengok hadis. Sebab solusi kepada umat ni dah memang ada dalam tu. Dan kita serius mengkaji benda tu. Itu yang pertama. The correct approach. Wasaniha. Macam mana? Yang keduanya ni. Al-amilun al-mu'minun. Orang yang beramal, yang beriman. Ikhwan menerapkan agama Allah yang telah mereka fahami dan tidak mengenal kelelahan dan kelembikan. So ni aktivis yang beriman lah. Mereka selalu yakin dengan fikrah mereka, tujuan mereka, dukungan Allah atas mereka selama mereka berbuat untuknya berdasarkan petunjuk Rasulnya. So nak katanya macam memang kita dan antum part of sistem usrah pun is in this kind lah. Maksudnya kita melahirkan amilun ataupun amilin. So orang yang actually, kalau isim fa'il tu maknanya nature dia beramal. Nature dia beramal gitu maknanya orang kenal kita sebagai orang yang beramal. Dan mereka semua ni lah. Dan yang ketiga pula, al-qiyadah al-hazimah. Apa ni? Tak tahu baris dulu kalau translation dia ialah kejap, lupa dah pula bahasa Arab ni. Anda start berminat nak belajar bahasa Arab masa anda dah berminat masuk usrah. Anda sepanjang darjah 1, sebab anda sekolah agama 11 tahun, darjah 1 sampai form 5, anda lulus bahasa Arab 2 kali, masa PMR dengan SPM. Anda biasa markah anda belas-belas lah, istiqomah belas-belas. Lepas tu PMR lulus. So masa tu cikgu dah happy lah. Dia kata, Saifuddin akhirnya lulus, alhamdulillah. Lepas tu masuk form 4 belas-belas balik. Lepas tu SPM lulus. Lepas tu cikgu baru tahu, oh rupanya belas-belas dah lulus. Sebab markah anda tak berubah, tapi grade tu berubah sebab kat sekolah belas-belas tu fail lah kan. Masa PMR belas-belas tu dah lulus kan. Tak tahulah 5 berapa fail ke, tak tahulah markah terus kan. Tapi memang orang kata Nur admit ke apa yang belas-belas ke fail. Memang kata teruk gila dia punya grade kan. Apa dia punya graf. Anyway, pemimpin yang tegas dan terpercaya. Al-qiyadah al-hazimah mausuku biha. Pemimpin yang tegas dan terpercaya. Maksudnya ni qiyadah lah, kepimpinan. So tadi ialah approach ataupun manhaj. Kedua ialah orang yang beramal. Ketiga ialah kepimpinan. Ini pun telah ditemui oleh Ikhwanul Muslimin. Mereka selalu taat kepada pemimpin mereka, bekerja di bawah benderanya. So the trifactor tu, dia kata Ikhwan dah ada benda ni. We have the 3 factor. So akhirnya dakwah tunah secara rangkuman. Sebab tajuk kita dakwah tunah. Saudaraku, itulah gambaran dakwah kami. So Ikhwan tanya kan apa dakwah kami. So dia dah cerita the full version. Jika anda setuju dengan apa yang kami yakini, maka tangan anda bersama tangan kami untuk beramal bersama di jalan ini. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Itu dia punya ending lah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tu anda tak tansil teman. Cukuplah Allah bagi kita sebagai pelindung Dan sebagai penutup dari bagi Ana, adakah antum convinced dengan apa yang dia ceritakan dan sebagainya? That's the first question. Antum yakin dengan apa cerita? Kalau dah convinced, adakah ready untuk berjabat tangan untuk melangkah? Jom, saya nak ikut. Binalah saya sebagai penggerak untuk menggegarkan medan dakwah, insya-Allah. Ataupun sekiranya ada persoalan, mohon ditanyalah. So sementara ada berapa minit lagi ni? 8 minit lagi sebelum 10.30. 10.30 pula lah. 12.30. Kalau ada soalan, of course lepas ni kalau nak tanya kena tanya murabi dan sebagainya lah. Tapi ada yang nak ditanya kat sini, dibuka lah, insya-Allah. Ada soalan? Ada? Boleh. Nanti minta nanti balik lah. Bila anda dah upload, anda akan boleh bagi. Ada lagi? Mungkin boleh bagi contoh kalau testimoni daripada Ikhwan ni, contoh selain daripada Mesir, negara-negara mana yang boleh kita tengok lah
atau kat Malaysia sendiri ataupun negara lain yang kita Contoh apa, kejayaan ke, usaha ke? usaha. Menarik tu Okey. Okey, kalau okey, tadi cerita di Mesir dan of course kalau kita cerita Mesir ni sebab kita cerita tu sampai ke sini tadi ialah Al-Banna ketika dia utarakan dakwah tuna, dan ini first risalah yang dia cerita. So lepas ni kalau antum berterusan dan tarbiyah ni akan ada banyak lagi risalah yang akan di cover kan. Contohnya risalah Muktamar Khamis apa semua tu, yang bila dakwah tu dah makin ni, dah bincang benda lagi teknikal, ada risalah-risalahnya. Yang ni baru cakap pasal, menjawab pasal dakwah kita ni kenapa dan sebagainya. So if you makin beramal dan sebagainya, akan ada banyak lagi risalah yang akan more technical and more technical. Satu. Keduanya pula ialah kalau nak kata macam dia punya teori macam ni, betul ke dia menghasilkan orang yang macam ni? Rasa bukti di sana tu macam mana hari tu Syekh Hamid dia bawa contoh yang member dia. Kalau kita ambil kisah-kisah ikhwan macam ni, dan kalau kita cuba bayangkan berapa ramai di antara kita yang willing kehidupan yang macam ni. Dia cakap macam ni, dia kata seorang tu dia kena dipenjarakan. Ni sebab dia orang ni banyak dipenjara sebab dakwah tau. Maksudnya, dan apa tak tahu lah kita boleh brain ke tak Yang menangkap dan menghukum mereka orang Islam juga. Sebab Mesir ni kan semua orang Islam kan. Yang kepimpinan yang untuk menekan dakwah ni pun officially Muslim juga Yang seksa dia pun orang Islam juga Now, ada yang tu yang dia kata recently baru keluar penjara setelah ditangkap sekian lama. Akhirnya dia kata dapat jumpa anak dia, sempat untuk anak dia punya konvo. Sebab dia kata last time dia jumpa anak dia masa dia masuk penjara, anak dia baru lahir. Siapa yang rasa aku kalau macam tu pun masih istiqamah dengan dakwah ke macam benda ni yang pelik semacam. So dia banyak benda-benda yang sebegitu yang kita kata macam ni lain macam lah. Ni lain macam, maksudnya tarbiyah yang dihasilkan tu menyebabkan orang-orang yang bila dia cakap, yang kita cakap tadi lah, dakwah tu untuk umat, kita willing to sacrifice whatever it takes tu, it becomes real tu satu contoh. Kalau nak kata macam ni semua dia menyembang je ke memang anak usrah dia, cucu usrah dia semua dihasilkan tu memang berjuang gila-gila macam tu kan. Tu satu contoh di sana. Kalau di Malaysia, anda rasa orang-orang yang membawa, kalau kita kata buahnya so ramai ikhwah kita yang dapat tarbiyah daripada ikhwan ni ialah di Mesir, di UK, di Australia dan sebagainya. Dia ada cerita yang mana kalau yang suka cerita history tu dia kata macam ni. Apa yang berlaku di sini, dan di sini anda tak boleh peta lah bukan. Di Mesir ketika tu ada beberapa wave penangkapan lah kan. So first penangkapan ramai kena ni. Tapi sekarang penangkapan tu ada yang kata macam statistically baik kita keluar daripada Mesir lah supaya tak ditangkap. So ramai yang pergi UK, US apa semua kan. Dan kat situlah setengah-setengah tu jumpa pakcik-pakcik kita kan. Ayahana kalau ceritanya dia sampai ke UK, mula-mula dia diajak oleh grup Maududi dulu. Set-set tu kan. Dia kata set-set tu approach dia agak berbeza. Dia memang dia latih untuk berdebat apa semua sebab dia very kekuatan dekat situ. Lepas tu baru yang set-set ikhwan ni kan, lepas tu dia pindah lah. Dia kata macam ada seorang yang member dia yang ajak dia tu ke Maududi punya group. Kita kenapa kau tinggalkan aku dah sekarang. Tapi masa balik Malaysia masih sama-sama berjuang lah walaupun dalam kapal yang berbeza. Now, apa nak kata kenapa nak cerita tu? Okay, tu among the history macam mana connection tu berlaku. Dan buahnya adalah bila dia balik Malaysia, those are the people yang macam yang kita cakap tadi lah, macam Ustaz Ilyas and the gang tu, dia boleh claim perubahan real dan signifikan yang berlaku kepada sistem pendidikan Malaysia, sistem medik Malaysia, apa sebenarnya, dari budaya tutup aurat, bertudung jadi mainstream. Kita ada sumbangan yang very significant kat situ. Education system kita yang memulakan integration punya benda ni kan. Sekarang ni dia jadi macam berlambak dan so kita tak rasa sangat sumbangan tu tau. Tapi sumbangan tu sebab from non-existent kepada kita yang start benda tu. Kalau Ustaz Alias dia sebut juga nasyid. Dia kata kita yang start grup nasyid awal sebelum Al-Arkam take over. Dia kata Arkam tu dia jadi macam dengan nada murni dengan apa tu, yang jadi Raihan dan jadi Robani semua kan. Tu grup Al-Arkam lah.
Tapi sebelum tu kita yang start, sebelum dia orang take over kan. So tak apa. Lepas tu, so pointnya from the perspective melahirkan orang, maknanya does this system yang Alban gagaskan tu melahirkan orang yang actually create real impact dalam dunia nyata? Saya rasa tidak boleh disangkal begitu. Dalam konteks willing untuk berkorban dan berjuang pun, saya rasa kalau sebab benda ni kita tak rasa quote banyak orang lama. Kalau Ana dulu, okey, ni kalau antum berpeluang sebab Ana dulu yang selalu kat depan ni antara orang lain adalah Ustaz Alias. So yang paling best ialah kita orang dulu ialah Ustaz Alias, dia layan kita orang tu, maknanya kalau dah habis daurah ni biasanya kita akan makan dalam talam kat belakang. Daurah ni satu penyampaian, tapi sembangan di dalam talam tu tu another level lah, sebab kita boleh tanya soalan yang mungkin tak sesuai ditanya di dalam dewan ni kan. So kalau Ustaz Rahmi tu jenis tanya tak bertapis kan, Ustaz adalah soalan-soalan dengan Ustaz, kenapa tak tunjuk contoh poligami di Malaysia contohnya kan. So adalah jawapan-jawapan menarik kan. Now dalam konteks macam mana nak jawab soalan tu? Itu yang anda boleh terlintas secara ni lah, maksudnya hasil daripada sistem yang dihasilkan dan dia dah di puluhan negara. Okey, Ustazah Maznah ke yang cerita benda ni? Okey, kalau dalam harmoni, saya rasa kepimpinan harmoni BHP dah ada beberapa orang yang dah ada peluang untuk jumpa counterparts di, contohnya meeting di Istanbul untuk jumpa negara-negara lain, sebab dakwah ni dah berkembang amat besar. So hopefully one day antara antum ada kesempatan tapi Ustazah Masnah tak silap dia cerita macam, dia kata macam menariknya kita jumpa akhwat-akhwat, sebab dia cerita pasal akhwat lah masa convention akhwat international tu. Dia kata kita akan jumpa negara yang kita tak tahu pun, dah banyak usrah kat sana dan dia kata masa convention tu dia jumpa yang akhwat-akhwat African Dia kata kita ni, dan Ustazah Masnah pun taklah tinggi sangat. Antum kenal Ustazah Masnah? Kenal? Dia kata tengok akhwat-akhwat African tu kan, yang tinggi-tinggi tu kan, macam so dia kata, dan kita tahu macam harapnya kat sini at least you dah tahulah, kat IPT lain pun ada kan. Tapi maknanya siapa yang dah berkesempatan untuk berjumpa dengan akhwat-akhwat kita di negara lain, dan kita tahu puluhan negara yang benda ni dah berkembang daripada seorang tadi tu, that is the manifestation lah. Masa Ana pergi ke France dulu pun, Ana ada option sebenarnya. Cumanya Ana punya masalahnya Ana tak ada bahasa dia. Sampai ke sana, mula-mula dia kata, option yang Ana sayang lah tak dapat benda tu, ialah join usrah sana. Bukan usrah student Malaysia sana, usrah orang sana. Masalahnya ialah dalam usrah tu dia cakap dua bahasa je, bahasa French dengan bahasa Arab. Sebab orang French, orang Arab apa semua kan. Ana dua bahasa tu fail. Alamak, tak boleh, Ana kena usrah dengan orang Melayu juga kan. So sayang lah dah terlepas. Tapi nak katanya sistem kita ni menjangkaui negara lah. Sebab macam mana Ana boleh join usrah dia, sebab kita satu sistem. Maknanya actually satu sistem lah dengan puluhan negara yang lain So hopefully dan bila kita kata tadi, siapa yang pernah dengar pasal marhatil amal dan sebagainya, kebanyakan kita pernah dengar benda tu teori je tau. Ya ke boleh sampai? Tapi kalau antum dah pernah jumpa ikhwan lain dan sebagainya ni, you akan tahu macam memang dakwah ni memang menuju ke situ lah. Kita dah puluhan negara, kita nak sampai ke ratusan negara. Dan kalau from kita di Malaysia ni ada cerita macam ni. Tak tahu lah, benda ni harapnya ada yang termotivasi lah takut setengah macam pressure pula Kita orang di dalam peta dakwah kita di dunia ni, di Asia Pasifik dan Asia Tenggara ni kalau katakan, okey, Malaysia ni antum rasa Islam ni okey ke tak? Okey kan, alhamdulillah kan. Tapi mungkin kalau kita tak pernah pergi Sabah Sarawak, kita tak terdedah bahawa Malaysia ni ada side itu yang mungkin memerlukan bantuan dakwah lah, sebab demografi kat sana tu amat berbeza dengan Semenanjung. Itu satu Now, keduanya ialah kalau antum zoom out ke Asia Tenggara, Islam ni majoriti ke minoriti? Kita ni minoriti sikit tau. Itu pun mujur sebab Indonesia tu punya ramai orang yang officially Muslim. Point dia ialah, siapa yang dipertanggungjawabkan untuk Islamkan semua kawasan ni, dibagi kepada dua PIC, Malaysia, Indonesia.
Ni konteks luar kita maknanya daripada sebab ada benua-benua lain. So Malaysia dan Indonesia. Bila peta tu dibahagi, Malaysia ni bertanggungjawab kepada yang ke atas tu, Thailand, Laos, Cambodia, bla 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 semua kan. Indonesia akan pergi sampai ke Australia tu, Papua New Guinea apa semua. Dia kena cover buff macam tu. Now, ikhwah-ikhwah kita memang sebab ayah Hana dulu baru ni kadang-kadang ayah Hana share lah gambar-gambar convention dakwah di Jepun apa semua sebab dia orang memang kena turun dan bantu pengembangan dakwah kat sana lah. Sebab yang Muslim majority kat Asia Tenggara ni 2 negara tu je. Brunei pun je, tapi Brunei tu terlalu kecil lah nak diconsider kekuatan dia kan. Poin dia kat sini adalah kerja kita masih panjang dan benda yang kita cakap pasal teori martabat amal ke apa semua tu is real lah, is real. Dan di level kami kita bincang secara operasi, bukan just teori je satu hari nanti. Now is no. Cumanya kalau timbalan presiden tu dia tanya, ada tak ikhwah yang willing kita bagi duit, antum duduk 3 tahun kat sana, best yang dakwah sana. Semua krik-krik lah. And so Melayu ni kan dia nak beraya kat kampung kan. Tak nak lah kan. Anyway, so that's pengembangan dakwah lah yang we are very optimistic bahawa memang bila kita cakap pasal dunia tu, bila Alban gagaskan Islam ni akan berkobar satu dunia tu is real. Cuma kerjanya besar kan. Bila cumanya masa antum pernah apa pergi PTI? Siapa tahu PTI? Sebab masa tu dia muhasabah lah sebab kan berapa ribu ikhwah turunan. Sebab Malaysia ni jumlah ikhwah tu lebih ramai daripada Thailand. Tak salah lah. Tapi dia punya interesting tu bila PTI nak kumpulkan 1000 ikhwah tu, Thailand boleh kumpulkan di Padang lebih ramai daripada Malaysia. Maksudnya walaupun jumlah ikhwah kita ramai, dia sikit. Tapi bila turun Padang, dia lagi ramai daripada kita. Kita cuma insya-Allah. So itu satu muhasabah lah. Kita pun kena lembik-lembik So wallahualam, tak tahulah menjawab ke tidak, tapi harapnya itulah anda rasa kalau siapa yang terasa kecil kita tu, cubalah ziarah-ziarah IPT lain. Macam-macam yang sedang berlaku. Siapa yang sempat negeri lain, hopefully one day sempat kalau macam sekolah Muslim, siapa yang pergi LKD tu dia ziarah Indonesia semua kan. Maknanya kita berterbuka macam bukan kita je kecil-kecil buat benda ni kan. This is worldwide punya movement. Dan insya-Allah kita memang aim insya-Allah satu dunia ni akan terbebas semua tu. Persoalannya ialah siapa yang convince, jom kita memang mengajak. Siapa yang belum nak ni tanya soalan until you are convinced. Insya-Allah sama-sama hopefully ultimately kita akan semua benda ni akan jadi kenangan-kenangan yang kita sembang di syurga nantilah insya-Allah. Wallahu alam, mohon maaf atas kekurangan. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.